Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Waalaikumsalam. Ya, wa ya Pak Ina. Ya. <coughs> lagi tak Ayuh. masuk kelas ni. <laughs> ah, itulah tak apalah. Kita sembang-sembang dulu insya-Allah. Uh, tu ada tu ah, tu Puan Mas. Ah, Waalaikumsalam. Sudah sudah breakfast, sudah makan semua. <laughs> apa apa menu-menu pagi ni? Pagi-pagi lagi saya pergi beli makanan. Cak tengmeloh hujan ni coach. Eh, Susah nak cari makanan dekat pagi ni. Kenapa tu puan? Hujan hujan. Kami daripada oh. malam tadi hujan kat malu sampai pagi. Oh. Masya-Allah. Di di Kelang okey panas lagi alhamdulillah. Hmm. Eh buat pisang goreng ya ah, betul oh. lah tu yang hujan tu cantik lah tu. Eh uh, tu dia. Oh. Alhamdulillah. Uh, Okey, so tu saya masukkan recording YouTube hari kedua dalam kita punya Google Drive kita insyaAllah. <coughs> Google Drive. Uh, semalam punya dah masuk kot. Classroom. Kita tengok sikit. Tuh. Oh. Alhamdulillah. Okey, so tu saya... Okey, recording Shopee Mastery. Plus work. Create workbook recording. Semalam punya tak masuk eh. Okey, masukkan siap. Shopee Mastery Material. Coding 15 hari bulan 11 2021 um, PKD Sanggang okay. <coughs> Siapa dapat sales? Siapa dapat sales malam? Kut-kut <laughs> ada kan? <laughs> Manalah tahu Uh, ni yang hari ni punya, yang semalam punya recording kita semalam. Semalam punya, mana semalam eh. Tiada, tiada sales. Ha, Kukutlah ada kan. Kalau ada, standby. Kalau tak ada, tak apa. Kita cuba lagi. InsyaAllah. Try, try. Sampai dapat. Uh, mana pula kita punya YouTube semalam eh. Okay, YouTube semalam ada simpan tak YouTube semalam Ah ha, sudah tak ada kan eh, semalam <laughs> Ni ah okey Sini, okey, letak teruslah. Nanti terlupa nak buat. Material, okey. Asas memasukkan produk di Shopee. PD PKD Sanggang 15 11 2021. Okay. Save dulu. Uh, dan kita masukkan ke dalam recording. Okey, baik. Okey, so recording telah pun diletakkan di dalam Google Classroom anda yang semalam dengan hari ini. Cuma saya rasa yang petang semalam tu kita ada technical tu kan masa kita mula petang tu lepas tu recording dah tak jalan. <laughs> tak ada recording lah yang bahagian petang tu tak apalah yang penting asas masukkan produk di Shopee kemudian nanti bila anda ada sesi dengan Nurul nanti terus bertanya beliau lah apa yang anda rasa nak tanya ke apa-apa lagi kan insyaallah okey setakat ni tak ada sale semua belum ada belum lagi ke macam mana ni on the way ke <laughs> belum ada rezeki lagi ke macam mana faham keadaan semalam faham semua ke ataupun ada apa-apa soalan yang nak ditanya ha, sebab pagi ni coach akan masuk sedikit tentang pengurusan kewangan macam mana kita nak uruskan semalam kita dah belajar sedikit ya beberapa pecahan ke mana ke mana duit masuk macam mana duit masuk tu uh, direkodkan ha, hari ni kita akan perhalusi kemudian apa pecahan duit keluar semalam pun coach ada share kan dan hari ni kita nak tambah lagi insyaallah tiada eh tidak ada sales betul uh, belum lagi hari ni baru nak belek-belek lagi oh, okey tak apa uh, kita kita continue journey kita uh, buat blasting uh, kita buat uh, tekan bam uh, teruskan sahaja kita punya perjalanan dalam Shopee kita uh, sebab dia very straightforward uh, orang kata tidak adalah strategi-strategi lain. bila kita masukkan dekat dalam Shopee tu, yang paling aktif setakat ni yang menjana keuntungan apabila kita rajin buat blasting ke grup-grup WhatsApp kita, ajak trafik masuk ataupun kita juga buat bump, ha, itu pun di antara sifir-sifir orang dapat sales juga dekat dalam Shopee. Di samping yang ketiga, kalau kita boleh sediakan bajet untuk periklanan ataupun kalau kita rajin untuk buat live itu pun di antara di antara strategi yang famous untuk membawa masuk duit ke dalam Shopee kita insyaallah kan kita doakan sama-sama dan sebelum tu kalau siapa-siapa belum lagi tekan bam boleh bam dululah pagi ni siapa-siapa yang belum lagi tekan bam cuba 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 uh, cuba tekan bam dulu pagi ni tengok kan ingat ke tidak pergi ke Shopee anda Kemudian masuk ke dalam shop dan tekan BAM. InsyaAllah. Nah, dekat dalam tu, uh, BAM semualah. Nah. Dan BAM, okay. Belum ada sales. Tak apa, Puan Nurul. InsyaAllah. Kita doakan sama-sama. Hari ni juga adalah hari yang terbaik untuk kita. InsyaAllah. Okay. Eh, saya pun nak tekan bump ni. Ha. Coach pun tak ada sales. <laughs> Semalam masukkan. Okey, tak apa. Kita tekan dulu bump. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Dalam masa yang sama, kita doakan juga. Moga-moga ha. Allah murahkan rezeki kita semua hari ini. InsyaAllah. Okey. Coach, free shipping tu bagus ke? Bagus. Ha, free shipping tu bagus. Sebab apa? Sebab orang tengok orang tengok kita punya Uh, promosi tu. Okey, ni free shipping ya. Terima kasih di atas soalan daripada uh, puan Nurul Fitrah. Ya. Yeah. Free shipping. Ni, ni masuk pelajaran sikit ya, free shipping. Okey, good. Free shipping. Bagus ataupun tidak. Okey, kita tengok puan eh. Free shipping. Apakah yang dimaksudkan dengan free shipping? Okey. Free shipping adalah program daripada Shopee free shipping ialah program Shopee. Program dari Shopee. Untuk untuk pelanggan Shopee. Okay. program daripada Shopee untuk pelanggan Shopee. program daripada Shopee untuk pelanggan Shopee. Jadi, kita sebagai seller kita sebagai seller boleh apply free shipping. Eh, apply free. Syarat free shipping, syarat dia ada dua. Iaitu, okay, iaitu free shipping RM15 dan free shipping RM40. Uh, syarat dia ada dua. Iaitu, iaitu apa eh? Orang tu kena berbelanja lah dekat dalam Shopee. Ha, paling tidak RM15 ataupun free shipping RM40. Ah ha, gitu. So apa benefit dia kepada pelanggan? Pelanggan benar-benar dapat free shipping. Pelanggan tak payah lagi bayar kos postage. Ha ni dia punya benefit dia lah. Pelanggan tak perlu bayar kos postage. Ha tu. Satu, pelanggan tak perlu bayar kos postage. Yang kedua, um, walau bagaimanapun kita di charge oleh Shopee. Ha ni tengok ya bagaimana Shopee charge kita. Charge yang dikenakan oleh Shopee kepada seller. Okey. Biasa. Biasa Shopee akan ambil 2.12%. Ha Shopee ambil bahagian Shopee. Tapi sekiranya kita apply free shipping ada free shipping dekat kedai kita, Shopee akan charge 3%. Ha ni commission lah, dia panggil apa eh? Erm, um, commission, commission. Shopee punya bahagian. Ha, bahagian Shopee. Jelas ke dok ni? Ha kalau tak faham tanya. <laughs> Walaupun customer dapat free shipping, Shopee charge kita. Faham kan? Ha biasanya customer yang bayar. RM4.60 tu customer bayar. Tapi sebab kita apply free shipping, maka Shopee charge kita siapa suruh apply. Ah ha, gitu. Ah ha, okey, ha gitulah. Lebih kurang dia. Jadi siapa yang nak bayar pada JNT ni? Ah ha, yang JNT ni adalah kita bayar kepada Shopee, Shopee bayar kepada JNT. Okey kau so jadi apa yang menariknya tentang free shipping ni ialah pelanggan rasa puas hati berbelanja dekat Shopee. Sebab apa? Sebab dapat free shipping. Alhamdulillah. Okay, ni free shipping program. siapa nak apply? Ada orang nak apply? kalau nak apply coach bagi link. Apply free shipping apply okey good very good jika nak apply free shipping sekejap saya cari link untuk anda yang nak apply iya iya bukan bukan harga asal harga yang customer back in Shopee ambil 3% contoh puan eh 3% ni macam ni macam uh, mana coach nak cerita 3% ni lebih kurang macam ni 3% katakan RM uh, produk kita RM100 1 harga asal kita pun buat promosi. Ha kita buat promo kan. Kita buat promo katakan jadi RM100. Okay, Customer beli dengan nilai 100, 100 inilah yang Shopee charge. Ha 100 ni adalah 3%. Ha ah, gitu. Boleh? Ha bila Shopee dah charge 3%, maka Shopee akan back in dekat kita berapa ringgit Uh, masuk dekat kita RM90 97. Ah uh, jelas pun? Uh, tak adil kalau dia charge per seratus setengah tu tak adil. <laughs> Shopee charge yang 10% itu. Ah. Uh. Okey boleh boleh boleh. Positif, puan Siti puan Fasyih okey ada apa-apa tak faham? RM100 kalau Shopee charge 3% kita dapat RM97. Ha, kita dapat ni RM97. Kalau 2.12%, Shopee akan back in kepada kita RM98. RM97 berapa ringgit eh? rm 82 Faham kan? Ha, biasanya Shopee akan charge kat kita RM97.82. Ha, kalau yang ini, biasa, normal. Tapi sebab kita join free shipping, Shopee tak back in kat kita RM97.82 lah. Shopee back in RM97. Ha, dia ada lagi bahagian, bahagian dia. 2% dengan 3%. Sikit je beza dia. Ha, sikit sahaja. Ha, Maksudnya kalau kita tak apply free shipping, Shopee charge. Ya betul puan. Sangat-sangat betul. Ha, sama ada kita nak ataupun kita tak nak. Uh, pada pandangan saya masih lagi murah lah. Ha, masih lagi murah lah. 3% ni sangat-sangat murah insya-Allah. Tak mahal, tak membebankan. Ya, tak membebankan RM3 demi pelanggan-pelanggan kita. Hmm, betul puan, sikit je beza dia. Okey, sikit sahaja beza dia. Jadi bagaimana nak apply free shipping? Okey, nanti coach akan cuba dapatkan link dia. Sekejap, eh. Kalau ada eh, kalau ada sebab kadang-kadang dia buka kadang-kadang dia tak buka Shopee free shipping. Um Shopee free shipping program. Okey, sekejap. Kalau ada saya terus bagilah. Kalau tak ada Kalau tak ada tak apa. Kita tengoklah kita tengok dalam channel. Okey. Hmm, macam tak ada. Shopee free shipping. Ah oh, ni ada ni. Okey, ada ada borang dia. Jom eh kita tengok. Ah, okey, good. Ah nak free shipping 15 ke free shipping RM40. Ah dia ada dua-dualah. Oh. Service fee yang terbaru 4% lah tuan-puan bukan 3%. 4%. Ah ha, sebab dia murah kan RM15 pun dah dapat free shipping. Jadi Shopee charge 4%. Um Kalau kata RM40 free shipping 2%. Oh ni kadar baru ni. Ah ha, normal, normal Shopee tak charge apa-apa. Hmm Okey, tidak ada charge ya. Okey, very good. Hmm. Okey. Nanti tuan-tuan dan puan-puan boleh boleh tengoklah dekat sini. Ah ha, dia punya ni yang terbaru ni, ini yang latest punya. Ah uh. Okay good Boleh baca kot bahasa Melayu Tuan-tuan kalau tak faham bahasa Inggeris Boleh baca kot bahasa Melayu Untuk versi bahasa Malaysia Okay boleh uh, InsyaAllah Ni program terkini daripada Shopee Okay saya letak dekat, dekat dalam WhatsApp group juga Dalam WhatsApp group Okay ini Okay. Sesiapa yang nak join free shipping program, apply kat sini. Okay, ada dua ya, eh. free shipping RM 40 dengan free shipping RM 15. Uh, ada juga yang tanya, Coach, apa? Saya nak pilih yang mana? Eh? 15 ke 40? Tengok nilai produk tuan-tuan tengok nilai produk anda. Kalau anda jual produk, contoh macam coach jual telekung. Harga telekung pun dah dekat RM40 dah. Uh, RM40, kadang-kadang uh, ada yang RM99. So, yang mana lebih sesuai untuk coach? Free shipping RM15 ke free shipping RM40? Saya jual telekung. Harga telekung saya RM50. RM50 uh, ataupun masa saya buat diskaun harga dia RM29. Apakah free shipping terbaik untuk saya? 15 ke 40? Ha siapa boleh jawab? Siapa boleh advise coach? Ha uh, coach, uh, coach patut masuk free shipping. Ha uh, ya yeah, betul. Free shipping 40 lah. Sebab nilai kita tu dah nak sampai 50. Ha uh, 50 ataupun nilai kita dah menghampiri 40, nilai jualan kita satu produk, maka kita ambillah free shipping 40. Kenapa tak ambil free shipping 15? Rugilah free shipping 15, Shopee charge 4%. Free shipping 40, Shopee charge 2%. Yes, betul Puan Siti. Kalau RM15, rugi. jadi nanti kalau tekan yang ini, ha, ni kalau tekan... Kan? Kalau kita tekan free shipping tu, kat sini, announcement. So nak yang mana? Ambil RM40. Untung-untung, orang tu nak free shipping, dia beli dua helai. Nampak? Ha, okay. Contoh, eh? satu helai telekung. Satu helai telekung saya, RM29. Orang tu pun nampak, eh, kalau aku beli pak, kalau aku beli dua pasang, dapat free shipping. Ha, dia pun order dua. Ha, pelanggan, order dua. Untuk dapat free shipping. Ha, so, pelanggan akan back in dekat saya, RM58. Ah so bila pelanggan beli RM58 maka layaklah mereka untuk dapat free shipping. Jelas. Boleh? nanti Shopee punya charge berapa persen? Ini ni yang terkini ya. Eh? Shopee charge RM2 <laughs> RM pula. <laughs> Shopee charge 2%. Ah daripada RM58. Berapa ringgit? 2% lebih kurang Um, tak reti nak kira uh, lebih kurang macam tu lah sikit je tu sikit sangat uh, sikit sangat tak sampai 50 sen pun uh, kita punya charge yang dikenakan oleh Shopee ok Alhamdulillah uh, pilih yang pilih yang RM40 free shipping ok benar Ha, siapa jawab RM40 free shipping tu? Betul. Alhamdulillah. Okey, ada apa-apa soalan? Ha, tengok yang terbaru eh, Tengok kadar terbaru. Terkini Shopee. Ha, nanti boleh baca sendirilah dekat dalam ni. Ha, banyak ada tu. Tak faham bahasa Inggeris? Pergi klik bahasa Melayu. Ha, bahasa Melayu. Bagus Shopee ni. Dia dah dui bahasa kan? Program penghantaran percuma, pengumuman tingkatkan jualan sehingga 185% dengan program penghantaran Shopee. Festival jenama apa benda ni. Jenama 8.8. Ah ha, ni yang bulan 8 hari itulah dia buat. Ha, jadi macam mana dia buat semua sekali tu? Ha, moga-moga insya-Allah. Hmm, bacalah semua sekali. perkara-perkara ha, yang ada kat sini. Tapi tak apa, nanti Shopee akan bagi statement dekat kita. Jangan risau. Okay, insyaAllah. Okay. Eh, saya tak share screen rupanya. <laughs> Cakap seorang. Uh, kalau letak barang kat kedai, 20%. Kalau letak barang kat kedai-kedai, 20%. Ah ha, lebih kurang. Kalau produk harga rendah dia RM15, kalau jual combo 42 jadi free shipping mana yang patut saya guna RM15? Kalau jualan combo, uh, puan ambil RM15 lah puan uh, sebab puan Nurul harga barang tu RM15 kan? Uh, jadi better ambil free shipping RM15. Kita tak boleh nak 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 target sangat orang beli combo tu. Uh, boleh jadi orang tu beli satu je. Jika orang tu beli satu, dia tak dapat free shipping, kadang-kadang dia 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 ialah orang-orang ni kan, customer kan. Ha, better ambil 15 terus lah puan. Tak apalah. Cuma charge tu agak tinggi sikit lah, 4%. Sebenarnya okey je puan kalau puan Nurul kata nak RM40 pun boleh juga sebab puan ada jualan combo. Ha, jualan combo ni boleh buat add-on deal. Ha, nanti belajar dengan Master Nurul, buat add-on deal untuk jualan combo. InsyaAllah kalau letak barang kat kedai-kedai 20% dia orang charge. Oh ni kalau kalau offline ya, quantity. Ha kalau offline dia charge 20%. Betul? Lagi mahal offline ya daripada online. <laughs> hmm. Logik-logik. Kalau mahal offline tu logik sebab sewa kedainya lagi api elektrik, kan? Freeze nak kena beli apa-apa, rak nak kena beli baru. Uh, maintenance semua sekali kedai tu punya logik lah kalau dia charge 20% pun. So yang Shopee ni tak ada apa pun. Kecil sangat. Uh, kita punya perbelanjaan kita dekat dalam Shopee ni sangat-sangat uh, memuaskan lah. InsyaAllah. Insya, Allah, insya Allah. okay. Sangat-sangat memuaskan. Okay. Terima kasih di atas soalan-soalan pada pagi ni iaitu free shipping. Alhamdulillah. Nanti apa-apa pun uh, nanti apa-apa pun keep update uh, dengan Master Nurul sebab Master Nurul dia ambil RM40 tu. dia buat, kita buat penghantaran yang itu. Dia win-win lah. Win-win. Kita bayar kepada Shopee. Kita belanja customer kita pun murah lah. bukannya kita bayar RM4 pun. Kita bayar RM80 kan. jadi, tak tahulah saya pun kadang-kadang tu kadang-kadang terfikir macam mana Shopee buat untung. kan? Kadang-kadang terfikir. Tapi sebenarnya kita tak payah fikir tuan-tuan. Ah, macam mana Shopee dapat untung eh coach? Ada juga kadang-kadang tu ada orang tanya tu. Ha, ah, dia kata macam mana Shopee dapat untung eh? Ah. Baik, tengok eh, tuan-tuan dan puan-puan, bagaimana Shopee untung? Ah, bagaimana Shopee untung? Sebab JNT ah, bahagian kurier akan charge Shopee ha, ah, penuh. Ah, kan? Korea akan charge copy penuh contohlah contoh kalau kita dapat JNT uh, contoh JNT RM 466 ringgit sen uh, Korea akan charge copy rm ringgit sen tapi kita bayar dekat Shopee 82 sen dia so takkan Shopee nak belanja kita okey so don't worry tuan-tuan dan puan dia bahagian bahagian apa uh, keuntungan sebuah syarikat seperti Shopee ni, dia tidak bergantung kepada kuria. Dia bukan bergantung kepada kuria. Dia ada Shopee Mall. Shopee Mall ni, contoh macam Tesco. Tesco bayar bulan-bulan pada Shopee. Tesco, Eco Mall. Dia status mall. Status mall ni Shopee dapat keuntungan. Orang bayar. Biasanya giant company lah. Jaya and Company, mereka bayar bulanan. Bulanan untuk Shopee urus. Shopee tukang urus, Shopee tukang promote. Jadi tuan-tuan pun boleh. Satu hari nanti kita jadi Shopee Mall. Nanti kita bayar dekat Shopee. Itu pun dia ada persen-persen dia lah. Persentage barulah, bukan lagi 2% bukan lagi 3%, dia ada persen-persen yang lain. Satu Shopee Mall. Macam mana lagi Shopee dapat duit? Shopee dapat duit melalui penajaan. Ha, Shopee dapat duit melalui penajaan. Siapa yang menaja? Orang yang buat ads. Orang yang buat ads. Ha, contoh, okay, macam coach bagi tahu semalam, coach sendiri pun bayar dekat seribu dekat Shopee. Seorang so, baru tu. Bagaimana kalau ada seratus ribu orang? Ha, contoh lah contoh Katalah ada 10,000 lah 10,000 orang buat ads Minimum spend RM1,000 ha, So berapa juta dah Shopee dapat? Ha, tak usah 10,000 lah 1,000 10 lah 1,000 ha, 1,000 orang buat ads Minimum spend purata ha, Purata RM1,000 So berapa dah sebulan pendapatan Shopee? RM1,000 Uh, RM1 juta juta kot. Ah <laughs> so, tak usah ceritalah lah macam mana Shopee dapat duit. Uh, kita tak akan terfikir punya apa yang apa yang dilakukan oleh the big giant company seperti Shopee, seperti Facebook, seperti TikTok. Ah uh, tak usah dok risaulah tuan-tuan. Yang kita kena risaukan adalah jualan kita ni tak masuk-masuk sale lagi ni. Itu kita patut risaukan. Tak usah dok risau Shopee untung macam mana. <laughs> cuma orang kita ni orang kata cakna cakna lebih eh kena tahu ke kena ambil tahu uh, asal lagi dia pergi main judi ke apa ke astagfirullahalazim <laughs> tak apa kita bersangka baiklah kan insyaallah insyaallah okey baik eh uh, tu cerita dia lah uh, orang kata uh, pemahaman pemahaman asas okey so yang ni boleh screenshot ke boleh Okay, tuan-tuan dan puan-puan boleh screenshot bahagian ini untuk free shipping program. Ah, InsyaAllah. Okay, dah screenshot, komen dan kita nak masuk sedikit tentang pengurusan kewangan. Actually, pengurus kewangan yang push akan ajar nanti adalah perkara yang sangat mudah, sangat simple, very flexible. Ah, mudah, simple, flexible dan Alhamdulillah. Okay, saya tutup dulu untuk yang ini dan jom kita belajar sedikit bagaimana teknik-teknik yang terbaik untuk mengurus kewangan syarikat. Sebelum tu, tuan-tuan dan puan-puan pernah tak uh, pernah tak tuan-tuan mengalami masalah dan situasi ini. Okey. Situasinya macam ni. Bisnes lama dah. Ha mungkin bisnes dah 6 tahun. Ada pun bisnes dah setahun, bisnes dah berbulan-bulan. Dan kita rasa, eh, mana duit aku eh? Ah tu. Pernah tak? Ada tak situasi tu? Sepanjang buat bisnes ni, eh rasa macam banyak masuk tapi pergi mana eh? Ah pernah tak ada situasi situasi seperti ini. Jika anda adalah situasi seperti ini, maka uh, anda ambil berat apa yang coach cerita nanti. <laughs> ada tak? Oh selalu. Okey okey selalu. Okey betul eh. Betul. Uh, dia anda akan rasa give up selepas beberapa tahun. Ha, selepas beberapa tahun, anda akan rasa down sangat-sangat. Ha, dia akan datang perasaan tersebut. Rasa macam, buat apa aku buat bisnes ni? Ya Allah, duit tak ada ni. Ha, gitu. <laughs> Dah bertahun-tahun tu, kita akan rasa termakan dengan dengan kesensaraan itu. Ha, jadi, apakah proses pemulihan ataupun kita kata penyakit apa tu? nak ubat dekat mana tu? Ha, maka kita boleh ubati pada pada pengurusan pengurusan ruang kita insyaAllah. Itu yang kita nak belajar pada pagi ni. Sikit je, Coach akan ceritakan. Lepas ni tuan-tuan dan perempuan, tuan-tuan uh, punya gerakan sendirilah bagaimana nak menghasilkan uh, menghasilkan mengurus kewangan yang cantik uh, supaya duit masuk tu dia berterusan insyaallah uh, duit masuknya berterusan Kemudian puan dapat tengok dia punya aliran tunai masuk dan keluar tu dengan lebih dengan lebih aman insya-Allah. <laughs> kan ramai-ramai sangat yang ada masalah ni. Buat bisnes lepas tu tak tahu duit pergi mana. tak tahu nak saving macam mana, tak tahu nak tentukan gaji berapa. Itu tu dia. Baik. Okey, ready ya? Coach mulakan eh ya? insya-Allah. Ha jom kita akan kita akan bersama-sama menghayati apakah pengalaman ataupun momen indah apabila kita buat bisnes. Alhamdulillah, insyaAllah. Boleh ni, semua boleh pergi hit sampai jutawan lah. Betul-betul ah, buat benda ni, tuan-tuan dan perempuan memang boleh. Memang boleh pergilah. Jauh-jauh pergi. Yeah. Pergi ke mana, Coach? Pergi, maksud pergi tu macam mana eh? nak kata? Boleh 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 uruskan duit dengan cantiklah insyaallah. Ha ah, jom kita tengok. Okay, ni slot mengurus kewangan. Mengurus kewangan. Okay, seperti semalam, coach ceritakan dua petak. Betul kan? Uh, coach cerita dua petak. Petak pertama ni duit masuk. Ha, uh, ni adalah duit masuk. Petak pertama adalah duit masuk. Ini memang duduk kat sini. Uh, macam mana cara duit masuk pun nanti coach akan ceritakan. Kemudian semalam kita uruskan bahagian yang kedua. Uh, kita tahu pada bahagian yang kedua ni ada beberapa pecahan. Ingat ya, pecahan satu, pecahan dua, pecahan tiga, pecahan empat, pecahan lima dan enam. Okey, baik. Jadi, seperti mana semalam, aku ceritakan pecahan yang pertama adalah ini dipanggil duit keluar. Ingat ya, di sini adalah duit keluar. Okay. Kita nak belajar sedikit bagaimana nak menguruskan duit keluar. Duit keluar yang pertama yang anda kena tahu sedia maklum adalah duit iklan ha, ataupun duit pemasaran. Ha, pelaburan untuk pemasaran. Ha, kita panggil duit aliran tu keluar untuk tujuan pemasaran. Tujuan pemasaran. Mungkin sebelum ni kosong. Ha, mungkin sekarang ini kosong. Oh saya tak pernah buat ads coach. <laughs> uh, saya tak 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 pernah suruh orang buat ads untuk saya. Siapa kosong sekarang ni? Ha, duit pemasaran dia kosong. Ha, dia betul-betul guna zero cost. Ha, so bila guna zero cost, maka tujuan pemasaran kita tu tidak ada tidak ada bajet lah. Ha, betul benar-benar kosong. Siapa kosong sekarang ni? Ha, lepas ni cuba besarkan insya-Allah. Ha, sebab mengurus kewangan memang kena keluarkan duit pemasaran. Kok <tuk> mana-mana pun. Saya kosong lagi. Ya. Okay. Tak apa, tak apa. Nurul. Ha. Nurul akan rasa seronok bila coach kita ni. Ha. baru kita faham. Okey. Rupanya orang-orang yang berjaya, duit pemasaran dia adalah paling minimum. ya Paling minimum 10% dari apa duit masuk. Ha. 10% daripada apa duit masuk. Contoh. Duit masuk RM10,000. So berapa tujuan pemasaran dia? Ha. Duit pemasaran dia berapa? Duit masuk RM10,000. Ha. So budget marketing dia berapa? Dia nak letak, dia nak kena spend. Ha. Ni. Coach, bagi, coach bagi formula je terus. Senang. 10% daripada duit masuk adalah pemasaran. Ha. Maksudnya kalau duit masuk RM10,000, maka dia kena keluarkan RM1,000 pada bulan ni untuk masuk lagi 10,000 pada pada bulan hadapan. 1,000 tu memang pejam mata, tuan-tuan dan perempuan. 10% daripada apa duit masuk tu, dia akan invest balik untuk untuk buat marketing. Ha, gitu. Katakan duit masuk 1,000 sebulan. Jika duit masuk 1,000 sebulan, maka duit pemasaran yang dia kena belanjakan adalah 100. Ha, barulah dia punya dia punya Uh, mengurus kewangan perniagaan ya. Sorry, saya kena panjangkan di sini takut dia jadi pengurusan kewangan peribadi. Perniagaan. Tak sama dengan peribadi tak sama. Mengurus kewangan perniagaan Seorang founder, seorang business owner, seorang dropship, seorang stokis, seorang agent, seorang usahawan perlu faham. Perkara pertama yang dia kena titik beratkan ialah duit pemasaran. Ha. Ah. Aku masuk seribu ni bulan bulan lepas. So bulan ni tak guna lagi ni duit pemasaran ni. Oh saya kena guna lah. Ha, kena letak 10%. Paling kecil. Ha, paling kecil letak 10%. Di sini membezakan di antara orang kita dengan orang Cina. Ha, aku bagi tahu siap-siap lah. <laughs> orang Cina, tuan-tuan dan perempuan, mereka berani. Mereka berani bahagian pemasaran ni. Sangat-sangat berani. Bahkan mereka kalau beli kedai, beli corner lot terus. Mereka kalau beli bangunan, beli sebiji terus. Mereka kalau beli apa-apa, mereka belanja betul-betul untuk pemasaran mereka. Betul ke? Betul kan? Kalau orang Cina, kalau dia buat, kalau oh dia buat kau-kau punya. Signboardnya besar. Kalau dia buat lampu-lampunya terang. Kalau dia beli kedai, kedainya corner lot. Kalau dia beli kereta, keretanya yang terbaik. Dia berani bahagian dia berani bahagian ini. Ha, okay. Dia punya mindset dia very clear. Kalau pemasaran tak ada, maka duit masuk juga akan gagal pada minggu depan. Ha, jadi, kita pun lepas ni, apa-apa jual, kita nak kena check duit keluar kita dalam pemasaran berapa. Ha, kalau kosong, maka selepas ni kita repair. Ha, masih banyak lagi masa untuk tuan-tuan repair sebelum tahun 2022 nanti. Ha, jadi, lepas ni boleh repair lah. Okey, jadi aku sekarang ni dah ada dah seribu sebulan ni. Aku sekarang ni dah ada dah dua ribu sebulan ni. Aku sekarang ni dah ada dah empat ribu sebulan ni. Cuma duit pemasaran aku tak pernah keluar ni. Macam mana ni? Ah, ha, jadi tuan-tuan dan puan kena repair duit. Duit pemasaran. Baik. Bahagian yang kedua, tuan-tuan dan puan adalah duit upah. Okey, duit upah. Duit upah ni adalah moral. Ah, ha, duit upah adalah moral. Sama ada upah kita, ataupun upah siapa-siapalah tuan-tuan dan puan-puan. Ha, duit upah adalah moral, morality kita. Ha, biasanya yang ini dia akan ambil sehingga ha, lebih kurang ya. Ha, ni coach kita lah, lebih kurang lah 40% daripada duit masuk. Ha, daripada duit masuk. Ha, biasanya Ha, biasanya. Tengok tengok segmen sebenarnya. Kalau coach boleh kecikkan ah uh, kata 20 hingga 40 lah. Ah uh, coach letak average average macam tu. 20 hingga 40% daripada duit masuk, uh, itu kita panggil duit upah. Tengoklah macam mana uh, kalau dia buat servis mungkin besar sikit dia boleh ambil. Contoh macam coach buat training kan, uh, tidak ada bahan mentah yang coach nak yang coach nak keluarkan, nak beli bahan mentah apa, tuan-tuan. Kan, tak ada apa pun yang coach nak keluarkan. Jadi coach mungkin boleh ambil sampai 40%. Ah uh, bagi pembekalan pula nak kena sediakan pusingan modal untuk restock barang-barang dan sebagainya kat sini kadang-kadang 40% hingga tengoklah tengok segmen Tengok-tengok ha, segmen Lebih kurang lah ha, Lebih kurang Up to ha, Sehingga 40% Daripada Duit masuk Iyalah, kalau tak restock Macam mana nak meniaga bulan depan Kan Betul kan ha, Duit pusingan Kemudian duit apa lagi Tuan-tuan dan puan-puan? Duit utility ha, Belanja utility Belanja utility Utility ni termasuklah Sewa Api Air agreement ah ha, tu belanja utility utility ni biasanya kecil je tuan-tuan dan puan-puan kalau kata kalau kata satu-satu bangunan tu mungkin mungkin hmm coach nak kata mungkin 10% lah tak sampailah 10% lebih kurang dia ah ha, tu nak restore dan sebagainya okey kemudian kita juga ada duit saving ah ha, duit simpanan okey duit simpanan ataupun contingency ha, duit simpanan duit contingency syarikat Okay, bila-bila nak buka pelaburan baru ke syarikat. Ha, jadi dia selalu ada balance. Okay, selalu ada balance. So yang ni nak letak berapa? Yang ni kalau ada 5% ke, okey dah tu. Ha, 5% hingga 10%. Boleh dah. Cantik dah untuk duit simpanan contingency syarikat. So baik duit upah kita dah dapat. Jadi kita simpan sendirilah. Seorang pengarah berbelanja sendirilah. Ha, okay, baik. Uh, apa satu lagi semalam eh? Pemasaran, duit upah, pusingan, utility, simpanan. Uh, mungkin, uh, apa eh satu lagi? Saya itu lupa dah semalam. Dia ada enam kan? Saya tengok balik, dia punya nota semalam. Lupa dah tuan-tuan. Uh, Sambil-sambil nak cerita pun lupa. <laughs> siapa ingat, siapa ingat? Semalam ada kos cerita semalam. Siapa catat semalam? Okey, ada zakat kebajikan reward. Ha ni zakat. Ha ada duit kebajikan cukai reward. Ha semua sekalilah. Ini bahagian yang ke yang bahagian yang keenam. Yang ini kalau kita kata 3%, okeylah tu. 3% hingga 6%. Ha, tak payahlah 6, 10 lah. 3% hingga 10%. Ha ni di antara Cara-cara kita nak mengurus kewangan perniagaan kita Bermula daripada Bermula daripada sekarang Yang wajib yang mana? Yang wajib yang atas Tuan-tuan Ini fasa satu Fasa satu kita uruskan yang ini dulu Ini fasa satu Fasa pertama Cuba uruskan yang ini dulu Sebelum pergi kepada fasa kedua Ini fasa dua Ini fasa dua Haa Okey. Ha gitu ha. Huh? Okey, boleh. Ha kadang-kadang saving tak ada lagi lah mula-mula ni. Ha mula-mula ni ni coach boleh kata 3 tahun pertama ha 3 tahun pertama kadang-kadang ha, nak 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 bayar upah sendiri pun tak sempat. Betul ke? Ha, lah coach boleh bagi tahu kebanyakan bisnes macam itulah. Dalam tiga tahun pertama nak bayar upah sendiri pun tak sempat. Kadang-kadang tu. Ha, betul. Ke tak betul coach bagi tahu ni? Kadang-kadang <laughs> bayar gaji staff, gaji director pun tak ada tau. Gaji pengurus tak ada. Oh ha, betul. lah ha, tu dia. Ha, ni tiga tahun pertama kadang-kadang nak nak bayar upah sendiri pun tak sempat. Tapi kita kena ingat. Walaupun tak sempat, kita kena kita kena cuba sempat sempatkan, okay? Cuba sempat sempatkan. Jadi ada satu formula yang coach buatlah, ya untuk untuk panduan, okay? Untuk panduan panduan, panduan bersama lah, panduan bersama-sama dalam me, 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 apa orang kata menyempurnakan gaji seorang pengurus. Ini gaji eh, penetapan gaji, Penetapan penetapan gaji pengurus. Ha. Okay. Penetapan gaji pengurus. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, duit syarikat adalah duit kita. Okay. Duit syarikat adalah duit kita sebenarnya. sebenarnya. Jadi sebenarnya kalau masuk RM10,000, RM10,000 lah duit kita. Sebenarnya macam tu. Ah, ha. Cuma kita nak pisahkan supaya kita ada penetapan gaji. Kita tahu kita dibayar gaji oleh syarikat kita. Mungkin tuan-tuan dan perempuan boleh bermula dulu dengan contohnya bermula dengan rendah-rendah dulu. Dua tu setengah dulu ke. Kemudian naikkan jadi RM500. Gitu. Kemudian naikkan jadi RM1000. Kemudian naikkan jadi RM2000. Nampak tak dia punya kadar dia tu. Kemudian naikkan jadi RM4000. Kemudian seterusnya. Ha, macam itulah. Ha, itu dia punya blok. Blok nak blok nak menetapkan gaji kita ni. Time kita punya syarikat masih kecil. Dua setengah cukup lah. Ha, yang penting ada pendapatan. Ha, nak buat macam mana syarikat kita pendapatan dia kecil. Tuan-tuan tengok eh. Tak cukup pula saya punya kotak ni. Okay. Kena buat tuan-tuan. Ni kena buat. Kalau orang join MLM, benda ni dah siap dah. Sebelum kita join MLM, Leader-leader uh, akan cerita ni Naik gaji macam mana Cerita kepada kita Sebab tu kita percaya kepada MLM Kita stay kepada MLM Sebab apa? Sebab benda ni dah ada Syarikat kita tak ada Sebab tu kita tak yakin Dengan syarikat kita <laughs> Sedangkan Kalau kita buat benda ni Syarikat kita very powerful Lebih dahsyat daripada Lebih dahsyat daripada Syarikat MLM Percaya ke tidak? Betul ke tidak? Kau cakap Kalau kita buat betul-betul Syarikat kita ni Syarikat kita boleh bagi BMW lah biji umrah tiap-tiap tahun lah. Nah, kalau kita buat betul-betul. Cuma kita tak pernah buat benda ni. Kita tak pernah buat sebab apa? Sebab kita tak tahu macam mana nak buat. Kena buat, tuan-tuan. Kena buat benda ni. Okay, jom kita buat. Kita tak pernah buat sebab tu kita tak nampak. Okay. Kemudian kita boleh bergaji RM8,000. Kemudian kita boleh bergaji RM16,000. Kemudian kita boleh bergaji RM30,000. 32,000. Ha, ah, tuan-tuan. Syarikat pernah tak cakap kat tuan-tuan ni? Tak pernah kan? <laughs> coach yang cakap hari ni betul? Ha, ah, inilah syarikat tuan-tuan yang tuan-tuan buat yang sedang kita usahakan sekarang. Ah, kita tak nampak sebelum ni sebab dia tak ada, tak ada orang cerita benda ni. Tak ada orang cerita dan kita pun tak perasan. Oi, tak tahulah, coach tak tahu. Bila masanya syarikat nak naikkan gaji kita sampai 500? Bila masa nak naikkan sampai Seribu Ha, ni Bila masa nak naikkan sampai sini Bila masa nak naikkan sampai sini Bila masa nak naikkan sampai sini Bila masa nak naikkan sampai sini, naikkan sampai sini? Okay Setakat coach dah buat Tuan-tuan dan perempuan uh, Coach mulakan perniagaan Yang betul-betul lah uh, Yang betul-betul Ini betul-betul punya Dengan ilmu <laughs> uh, Dengan ilmu Dengan keazaman Yang betul-betul nak buat bisnes Saya bermula tahun 2013 Ha, uh, bermula 2013. Dan sekarang ini saya dah duduk kat sini. Ha, uh, ni. Okay. Saya punya pendapatan saya dah pergi ke sini. Ha, uh, ni tahun 2021. Berapa tahun tu tuan-tuan? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 8 tahun tuan-tuan dan perempuan. Ha, uh, syarikat telah pun berjaya naikkan gaji saya. Daripada 200 setengah pergi ke 500. Daripada 500 pergi ke 1000, daripada 1000 pergi 2000, 2000 pergi 4000, 4000 pergi 8000, 8000 pergi kepada 16000. Ha. Pada saat-saat sekarang ini, syarikat kena belanjakan kepada saya 16000. Sebab apa? Sebab saya dah buat everything untuk syarikat. Takkan syarikat tak takkan syarikat tak hargai. Ha, lebih kurang macam itulah. Ha, rasa nak pergi ke 32000 ni rasa belum lagi. Ha, rasa syarikat belum lagi berkelayakan. Biarlah dulu Uh, saya ambil dulu tahap yang syarikat mampu. Syarikat berkemampuan 16K sekarang ni. Okay, 16K maka syarikat kena bagilah pada saya 16K sebulan tanpa gagal. Okay, what happen kalau syarikat kita jatuh coach? Syarikat boleh kecilkan balik. <laughs> MLM kan dia ada naik turun, betul? MLM kalau kita tak follow uh, recruitment, tak follow sales, drop kan? Drop. Sama juga dengan syarikat kita. Dia boleh turunkan. Syarikat kita boleh turunkan. Siapa yang turunkan? Kita lah yang turunkan. Uh, tak boleh lah uh, 16 ribu encik pada bulan ni. 8 ribu boleh. Ah uh, kita bermonolog dengan diri kita sendiri. Encik Allah. 8 ribu pun tak boleh lah. 4 ribu boleh. Boleh. Tak ada masalah. Kita back in kat kita kot. <laughs> um, aduh PKP lah cik. Uh, bulan ni memang tak boleh nak bayar gaji. Okey ke? Okey. <laughs> kita punya syarikat kot. Uh, ini kita panggil penetapan gaji penetapan gaji pengurus. Tuan-tuan dan puan buatlah buatlah penetapan gaji khas untuk tuan-tuan dan puan Kalau nak tiru coach punya sifir pun tirulah. Kalau tuan-tuan nak tiru, kalau tak nak tiru pun tak apa. Ha, nak tiru tiru, tak nak tiru pun tak apa. Coach buat sharing ni kepada orang tidaklah berpandukan kepada panduan yang panduan yang khusus. Ha, orang kata kalau gaji kena follow HR macam ni kan kena follow government punya rates. Kita tak boleh nak follow government. Tak tahulah coach punya pendapat lah. Kita tak mampu nak follow government sebagai seorang pengurus syarikat. Syarikat sendirilah. Ni coach bicara ni bagi syarikat sendiri. Kita tak mampu nak follow government. Buka-buka syarikat terus nak bagi basic gaji 1200. Tak mampu kita. Betul? Ke mampu? Uh, betul ke kan tak betul? <laughs> betul kan? kita tak mampu nak follow kan rate government. Lepas ni naik pangkat ha, M41 pula. M41 berapa gaji aku eh? 2000 2300. Kita tak mampu betul. <laughs> kita tak mampu nak terus lompat ke sini. ah, ha, betul. Boleh apply grant uh, per keso. Oh ni. ah, uh, oh tu e posco untuk pos sistem simpan alih. ah, ha, ni apply ni dekat Mara ke puan? Mara ya. Eh? Puan Mas. Ha ah, ni. Betul Puan? Ha e e-posco tu eh bukan? E-posco tu dari mana? Agensi mana? Ha ah, cuba cerita habis sikit. Coach nak apply ni. <laughs> ah, habis-habiskan sikit Puan Mas. Sikit lagi sikit lagi Puan. Sikit lagi maklumat tu. Ha e e-posco tu uh, itu daripada kerajaan. Kerajaan dia cover 50%. Ha. Harga RM9,000 tu uh, tolak 50% jadi RM4,000 Lepas tu dia tolak lagi jadi RM2,450 wow. uh, Kita kena beli RM2,450 tu je hmm, Cantik sangat Alhamdulillah nah, uh, Nanti uh, bagi link puan uh, Nanti saya bagi link bagi cantik puan, insyaallah. Okay. okay, very good. Thank you puan. Ha tu ada geran ha. Ha terima kasih puan kerana berkongsi geran-geran kepada kita. Okay, baik. Jadi tuan-tuan dan puan boleh nak pakai formula macam ni. Untuk kita ni tahu bukan untuk staff. Staff tak usah follow lah yang ini. Untuk kita, untuk kita. Ha untuk penetapan gaji pengurus atau partner Ha, partner. Kita ada partner. Saya dengan isteri contoh dia. Okey, partner. Partner nak ambil berapa? Ha, partner pun boleh follow yang ini. Ha, yang sekarang ni kita punya company masih baru lagi. Kalau masing-masing ambil seribu seorang, tutup awal. Bulan depan dah tutup dah. <laughs> Jadi apa kata pada bulan pertama ni, kita tak payah ambil lagi lah. Ha, ni. Berapa lama dah tak ambil ni, tuan-tuan dan perempuan? Oh, berapa lama dah tak ambil ni? Ni, kosong. RM kosong. Nak ambil macam mana? Selalu tak cukup. <laughs> Masuk beli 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 tak oh, kosong. Hmm, tak ada gaji aku bulan ni. Masuk bulan kosong. Hmm, tak ada gaji lagi aku bulan ni. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, walaupun kosong ringgit, buatlah slip. Uh, buatlah slip gaji sendiri. Tak ada masalah. Uh, buatlah letaklah 250 ataupun bank in 250 lepas tu gunalah. Ha. Uh, faham, faham, faham. Uh, daripada akaun syarikat bank in kepada akaun sendiri uh, lepas tu pengurus gunalah uh, nak beli ke nak bayar itu ke nak bayar ni ke biar biar aliran tu cantik uh, sat lagi kita pergi kepada bab bab itu okey baik so sekarang ini kita buat penetapan gaji pengurus ataupun partner dulu uh, kita buat dulu kan uh, Nurul dah ambil 8000 dah sekarang ni <laughs> saya dengan Nurul ni uh, Nurul ambil kat sini kadang-kadang uh, dia claim sampai belas-belas ribu. Ada juga. Ha, dia, sebab apa? Sebab kita tahu kekuatan syarikat pada keadaan sekarang ini. Ha, amboi push, lelaki, suami ambil sepuluh, isteri ambil sepuluh, kaya lah. Bunyi macam kaya, tuan-tuan. Bunyi macam kaya. Tapi hanya orang bisnes merasai benda tu. <laughs> kan, ambil, lepas buat bayar tu, apa-apa, tengok, hmm, tak ada, dah lah duit aku, habis dah bunyi macam bunyi macam kaya tapi kita nak mengurus syarikat kita nak mengurus syarikat nak kena ada moral kan upah ni moral sebab tu coach kata upah ni moral ni duit upah ni adalah moral kalau pengarah tak ada duit macam mana nak beli mas pengarah tak ada duit macam mana nak beli kereta pengarah tak ada duit macam mana nak beli rumah Uh, orang lain boleh beli rumah kita dah 8 tahun buat bisnes tak boleh beli rumah lagi. Jadi pengurus syarikat, CEO syarikat, founder syarikat nak kena ada moral yang cukup, yang cukup-cukup tinggi. Coach, saya masih bekerja. Boleh ke nak follow? Oh, boleh, tak ada masalah tuan. Uh, tuan walaupun masih bekerja dan sebagainya follow je. Buat. Manalah tahu nak retire nak retire pada umur sekian-sekian kan? Ada ada yang jumpa coach, dia kata coach saya tengah planning nak retire awal ni. Oh, Ingat-ingat umur 40 dah nak retire lah. Oh, jadi bagaimana eh? saya nak tetapkan gaji saya? <laughs> dia tidak ada formula tuan. Tuan belajarlah dengan siapa-siapa pun tidak ada formula penetapan gaji ni. Formula penetapan gaji ni terpulang kepada kita. Macam coach-coach bermula daripada kosong. Kenapa saya bermula daripada kosong? 2013 ni bukan sebab saya nak buat bisnes pun tuan-tuan. Tapi sebab saya... Tidak dibayar gaji oleh syarikat saya. Ha, syarikat tempat saya bekerja di MNC Status Company. Saya bekerja di sebuah syarikat yang bernaung di bawah agensi-agensi multinasional. Contohnya Dell, Microsoft. Memang hebatlah company itu. Tapi itulah nak dikatakan ujian daripada Allah. Syarikat tersebut ter, tergelungsur, ha, tergolek, terduduk. Ter, ter, ter-playout, macam-macam ceritalah pada tahun tersebut mungkin ujian untuk saya, mungkin ujian untuk semua orang pada ketika itu, kita ada 800 orang staff, semua tak dapat dibayar gaji kaki tangan, so pada bulan 8 tu pada bulan 8 2013, bermulalah episod tak bayar gaji sebelum ni, episod gaji lambat, dalam bulan 1, bulan 2 gaji lambat, tapi masuk, daripada 30 hari bulan Ha, lambat. Jadi sebelum tujuh hari bulan pada minggu berikutnya. Lambat, lambat, lambat. Masuk bulan lapan, kritikal. Semua tak dapat gaji. Oh, bising lah pada ketika tu. Dan saya pula pada ketika tu, Nurul Senasamu Master. Nurul Senasamu Master tu unpaid leave, tuan-tuan. Unpaid leave maksudnya cuti tanpa gaji. Sebelum ni dia ada gaji, saya ada gaji. Ha, pada bulan lapan tu cantik. Duduk, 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 duduk sekali. Dua-dua <laughs> tak ada gaji, tuan-tuan. Dia unpaid leave saya tidak ada gaji. Ha oh, itulah pada bulan 8 2013 saya. dua bulan 9 tontonan pun pun semua saving dah habis. <laughs> Masa tu umur saya lebih kurang 29 tahun. 29 lebih kuranglah 29 nak masuk 30 lah. Sebulan tak ada gaji, semua saving dah habis dah. Maksudnya saving kita subhanallah sangat-sangat kecil sangat-sangat ah, kecil. Kata ya Allah, sebulan dah tak tahu nak tak tahu nak ambil dekat mana dah tuan-tuan dan puan-puan. Jadi pada bulan 9 kalau tak dapat tak dapat gaji lagi dua-dua orang ni mati kita ni yang mati kita nak bayar sewa macam mana ni. Masuk bulan 10 tuan-tuan dan puan-puan masing-masing mengigau. Oh masing-masing tak tahu nak buat apa dah. Oh masing-masing meminjam, yang you pinjam sikit, I pinjam sikit, pinjam daripada mak sikit, pinjam daripada kawan sikit. Bulan sebelah, Dah tak ada kawan-kawan dah, tuan-tuan dan perempuan. <laughs> dah tak ada kawan-kawan, dah siang malam tu bergaduh je. Tiga bulan tak ada gaji, tak ada duit ni. Siang malam, bergaduh je panjang masa. Oh, kau menyalahkan aku, aku menyalahkan kau. Aku lah cakap dulu, aku nak ni. Cakap pun oh, aku kau, dah hilang respek dah tuan-tuan pada ketika itu. Dan, nak dijadikan cerita pada ketika itulah kita bermuhasabah kenal balik dengan agama mulut-mulut bertaubat nasuhah lah pada ketika itu tuan-tuan dan kan jadi macam mana nak buat eh? nak tak nak kita kena cari pendapatan adalah kerja kosong dekat jurutul tengok-tengok gaji 800 kata mati aku gaji 800 nak jadi jurutul macam mana eh Nurul pernah bergaji 3000 lebih saya pernah bergaji 4000 lebih jadi macam mana nak dengan orang Takkan nak bermula daripada kosong balik Nak naik-naik pangkat, macam mana nak buat Fikir-fikir eh? balik, tuan-tuan dan puan-puan Di antara solusinya adalah Solusinya adalah buat bisnes Buat bisnes pun bukannya terus dapat Baik kerja juga, dapat juga Seribu sebulan, buat bisnes bukannya dapat Seribu pun, macam mana nak buat ni Dari saat berfikir tu Nurul memilih untuk menjual Barang-barang baby secara dropship jadi saya pun kata baguslah you jual dropship ni. Kita jual dekat online. saya pun buat website. Buat, tu guna website percuma je tuan-tuan dan perempuan. Guna WordPress. guna Blogspot. gunalah apa yang ada pada ketika itu. Masa tu TikTok, Instagram tak ada lagi. Yang ada cuma Facebook. Facebook ada dah masa tu. WhatsApp pun tak famous lagi masa tu. Facebook sangat-sangat aktif. kemudian dan saya pun curi-curi lah duit kalau ada 10 ringgit 10 ringgit lah saya bantai buat ads adalah 2 3 orang komen alhamdulillah hebat facebook ads pada ketika itu ha jadi saya pun buat ads o, baru saya mengerti ish kita memang kena spend lah untuk ads ni o, tapi nurul kata jangan bang kita tak ada duit janganlah spend dekat ads saya kata tak boleh kena spend dekat ads kita bukannya orang terkenal kita baru jadi dropship Bukannya orang yang ada duit pun Tapi kalau kita tak buat ads Orang langsung tak kenal kita uh, Saya buat ads Saya buat ads Saya cari kawan-kawan uh, Saya pergi belajar Belajar pun secara percuma je tuan-tuan Yang orang buat kelas preview free Saya pernah pergi kelas Najib Asadok percuma Tahun 2013 dulu uh, Kelas Najib Asadok Dekat Shah Alam tu Free je masa tu Dia baru membuat kelas 3 jam satu jam setengah tu cerita ketika tu lah yang sekarang ni wallahu lah tak tahulah uh, tapi inspire lah maksudnya dia pun pernah susah dan jadi kita pun fikir balik aku mungkin sedang keadaan dia dulu uh, waktu dia sedang naik sekarang ni hmm boleh jadi uh, dia tu terlibat dengan MLM buat ini macam ni macam saya pula tak terlibat dengan MLM tak dibayar gaji Uh, saya pun pernah join uh, kan uh, betul tak betul tak sejam pertama tu cerita tentang kisah hidup dia dulu <laughs> but inspired tuan-tuan dan puan-puan nah uh, inspired very very inspiring jadi saya pun ambil pendekatan tak apa kita go through lagi dan saya pun bagi tahu Nurul kalau you put you jadi dropship i pun jadi dropship jual trading uh, saya rasa lambat uh, jadi saya ambil keputusan untuk jadi seorang penceramah tuan-tuan menjadi seorang coach ambil keputusan nak jadi seorang coach pada ketika itu dengan nama yang tak ada tak ada nama dengan kemiskinan tahap tegar pada ketika itu saya rasa macam satu benda yang cukup-cukup kelakar kan uh, saya nak bagi tahu Nurul saya nak jadi seorang penceramah ataupun berat sebab kita dalam keadaan yang sangat-sangat miskin pada ketika itu kita rasa macam betul ke tindakan aku ni betul ke tindakan aku ni aku nak jadi seorang penceramah <laughs> pada ketika itulah so saya pun bagi tahu Nurul lah saya jadi penceramah bukan sebab saya nak menunjukkan kekayaan tapi saya nak jadi penceramah untuk menunjukkan skill yang kita ada sebelum ni kita pernah jadi business development manager kita pernah jadi pengurus syarikat kita pernah kerja government sekejap kita pernah kerja buka syarikat sekejap dekat taman negara dulu ha jadi ilmu-ilmu tersebutlah saya nak ajar kepada orang Oh, tapi masalahnya bang, kita sekarang ni tengah susah lagi. Kata tak apa. Kalau kita tak bermula tengah susah ni, mana mungkin tengah senang nanti baru kita nak bermula. Tak apalah kita bermula je lah susah-susah pun. Ha, oh, pada ketika penuh cabaran tuan-tuan dan perempuan. Tak ada orang panggil, hantar proposal pun orang tak tengok. Yalah syarikat pun tak ada. Jadi antara perkara pertama yang saya buat adalah saya bagi tahu Nurul, jom yang kita buka syarikat lah satu. Oh, Nurul kata, bang, kita mana ada duit bang nak buka syarikat? Saya kata, tak apalah. Kita guna je lah duit-duit yang ada ni untuk buka syarikat. Lepas tu, kita buka akaun syarikat. Buka akaun syarikat, subhanallah, tuan-tuan dan perempuan. Maybank minta RM2,000. CIMB minta RM2,000. Tak ada bank yang menggunakan zero modal pada ketika itu. Zaman tu, tuan-tuan. Zaman sekarang ni, Alhamdulillah, dah ada dah. CIMB tak apa dah, tak, tak deposit duit pun. Dulu nak kena deposit duit. La ilah Saya pinjam duit mak mertua saya. Ma, nak pinjam RM2,000. Lepas dah masuk, kata kita keluarkan balik. Ah, Alhamdulillah, mak mertua pun kebetulan dia tengah pencen masa tu. Dialah yang duk bayar rumah yang kita beli. Saya sempat beli rumah sebiji, Nurul sempat sebiji. Dua-dua tu terlelong Tuan-tuan dan perempuan <laughs> Emas perkahwinan semua dilelongkan Demi perniagaan Pada ketika itulah Tuan-tuan Jadi Ada satu rumah tu Mak mertua yang Tolong cover Bayaran bulanan Dengan bank Jadi beratnya tanggungan Pada ketika itu Dan kita pun buka lah Akaun syarikat nah, Ni kita pun buka Akaun syarikat Tuan-tuan okay? Saya buka Akaun syarikat Ni bagaimana bermula ni Tuan-tuan Nah uh, bermula. Buat bisnes. Orang lain tak buat ni. SSM ni. Kami buat. <laughs> buat. Lagi-lagi uh, zaman sekarang ni. Eh, hey, kalau buka SSM tak dapat berin kos. Allahu Rabbi. Subhanallah. Rezeki tu Allah yang bagi. Bukan berin. Uh, gitu. <laughs> kan, saya banyak bicara pada asnaf dan sebagainya. Kenapa tak buka lagi SSM kak? Allah, nanti kan tak dapat bantuan kerajaan dan sebagainya. Kita nak bantuan Allah, bukan bantuan kerajaan. Bantuan kerajaan tu ada, ada, tak ada, tak apa. Tak ada orang nak tolong kita kak. Nah, buka SSM, kemudian buka statement bank. Nah, buka akaun syarikat. Kenapa nak buka akaun syarikat? Sebab kita nak monitor duit masuk. Okay. Tujuan dia nak monitor duit masuk. Satu, nak monitor duit masuk kenapa buka SSM sebab kita tidak ada sumber ha kenapa buka SSM sebab ini syarikat kita ha syarikat kita bis adalah syarikat kita dia perlu secure ha dia perlu ada security ha syarikat perlu ada security jadi SSM ni adalah sebuah security untuk kita bila orang tanya, berniaga apa? Berniaga barang baby. Ada syarikat? Ada? Haa, gitu. Walaupun itu soalan yang tidak ditanya. Kita kena cerah benda ni. Trust. Ha, dia meningkatkan trust. T-R-U-S-T. Trust syarikat. Uh, trust pelanggan kepada kita. T-R-U-S-T. Trust. Ada akaun syarikat, ada SSM. Uh, dia meningkatkan keyakinan pelanggan. Sebab bila buat bisnes, ada dua ni je tuan-tuan. Kita nak cari pelanggan. Dua je. Uh, kita nak cari pelanggan. Subhanallah. Tak ada dah benda lain tuan-tuan. Uh, kita nak cari pelanggan. So bila kita nak cari pelanggan, kita kena yakinkan pelanggan ini. Betul? Ha, kita nak kena yakinkan dia pengguna kita nak yakinkan jadi prospek kita nak yakinkan dia jadi pelanggan oh gitu kita nak kita nak convert mereka ni ni daripada pengguna jadi prospek daripada prospek jadi pelanggan kita nak yakinkan mereka so macam mana nak yakinkan mereka kita kena berdiri di dalam satu SSM sebab tu saya buka SSM tuan-tuan ha, saya buka SSM dan alhamdulillah itulah Uh, itulah syarikat pertama IQP Solution Dan itulah IQP Solution yang sedang mengajar tuan-tuan sekarang ni uh, Yang dapat job daripada Mara dan Dulu mana ada Mara tuan-tuan Kami tak kenal dengan Mara Kami tak kenal dengan Zakat Kami tak kenal dengan government punya fund uh, Kami hidup di kalangan Pansapuri Rumah flat pada ketika itu Cari rumah yang paling kecil uh, Dekat dengan Surau Dan kami bermula bisnes daripada rumah uh, Nak sewa kedai dan sebagainya memang tak terlintas pada ketika itu Sebab tidak ada duit Ah, kan Cuma Duduk dekat situ Adalah knowledge sedikit Pernah bekerja dengan orang Kita gunakan sedikit saluran-saluran ilmu online Dan sebagainya ni Kita bermula dengan Dropship Kemudian Kita tambah-tambah-tambah-tambah Sampai Sampai sekarang ni Baik Satu Akaun syarikat nak monitor duit masuk Ini nombor satulah Tuan-tuan dan perempuan Nak monitor duit masuk Yang kedua Nak ada statement nak ada statement ha, Ini kalau kita bercerita tentang nak urus syarikat Statement inilah yang tak ada Tuan-tuan Urus kewangan syarikat nak kena ada statement Sebab apa? Tanpa statement Tanpa statement Dah tak tahu Duit masuk berapa Keluar berapa Nih, Tanpa statement Dah tak tahu dah duit masuk berapa Keluar berapa Ayam pegang dekat tangan tu confirm dah tak tahu dah. Tuan-tuan dan perempuan. Orang tu bayar RM120. Duduk dalam poket. Malam je tuan-tuan dan perempuan dah tak ada dah duit tu. Entahlah pergi mana. Subhanallah. Jadi dengan adanya statement Maka kita tahu berapa masuk dan berapa keluar Kita tahu, tuan-tuan dan perempuan Setiap hujung bulan, bank akan hantar statement Kita pun pergi tengok Bulan ni masuk berapa ribu Bulan ni masuk berapa ratus Kami pernah masuk 320 je Sebulan, 320 je Menangis, tuan-tuan dan perempuan Bersyukur, tuan-tuan Bukan menangis sedih sebab sis 320 bukan tapi menangis sebab bersyukur alhamdulillah ada duit masuk dalam syarikat seronok masa tu tuan-tuan ah ha, tu bulan pertama bulan kedua dulu 100% pun rasa seronok ah ha, rasa tak nak guna pun bulan tu ha, tapi tak boleh lah sebab kita tidak ada sumber kewangan lain ada 320 guna 320 masuk 500 guna 500 masuk 700 guna 700 masuk 1000 guna 1000 guna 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 tuan-tuan dan puan-puan sampailah daripada sekecil-kecil amount sampailah dia jadi dia jadi lima angka. Oh itu yang cantik tuan-tuan dan puan-puan. Ni. Bermula buat bisnes, buka SSM, buka akaun syarikat. Berniagalah dengan akaun syarikat. Ha ah, insya-Allah tuan-tuan. Okey. Okey, berniagalah dengan akaun syarikat. Ha, itu dia punya prinsip dia, Puan. Okay, berniagalah dengan akaun syarikat. Dia Tujuan dia tidak lain dan tidak bukan nak ada statement. Okay, now, tuan-tuan dan puan-puan, saya pergi beralih kepada bahagian yang ketiga. Okay, statement bank. Statement bank, dia ada dua. Ah, ha, dia ada dua. Satu duit masuk, satu duit keluar. Sama juga, tuan-tuan dan puan-puan. Kita akan tahu setiap bulan, okay, setiap bulan, ni, statement bank bulanan. Berapa masuk dengan berapa keluar? Fuh, tuan-tuan dan perempuan. Dia punya berapa masuk dengan berapa keluar. Ni masa ni saya tak ambil kelas kewangan pun. Kita tak ambil pun kelas kewangan. Cuma kita suka bila bank bank tulis apa yang kita belanjakan. Saya suka. Oh, saya suka sangat tengok berapa duit masuk customer back in ni customer back in. Tuan-tuan bayangkan buat dropship macam mana tuan-tuan buat dropship ni masuk 70 tapi untung RM7 je. Ah, customer back in contoh RM70. Ha ah, RM70 RM70. <laughs> RM50. Ni tuan-tuan dan puan bukan duit kita ni. Ha ah, ni adalah duit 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 kita hanyalah RM10 je 10% je dropship kan ah 10% je RM8 RM5 sebab tu tuan-tuan dan puan, puan saya memerlukan bank statement duit keluar macam mana duit keluar macam ni tuan tuan RM ah eh RM72 beli supply beli dengan supplier balik ah keluar balik RM45 ah tu masuk 50 keluar 45 Ni. Masuk RM50, keluar RM45. Iyalah, sebab RM5 je duit kita. Masuk RM80, keluar balik RM72. Ha, jadi kita dapat menyeimbangi berapa aliran duit keluar, berapa aliran duit masuk. Ha, gitulah tuan-tuan cerita dia. Jadi berapa duit masuk dekat sini dengan berapa duit masuk dekat sini, duit keluar dekat sini, maka kita dapat menyeimbangi akaun kita RM130 masuk maka yang keluar adalah RM7 berapa eh? 7, 8, 9, 10, 11 1, 1, 7 ha. ni yang kami duk kira setiap bulan tuan-tuan dan perempuan ha, sebenarnya yang berapa eh pendapatan kita bulan ni ha, kira, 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 kira ah 130 tolak dengan 117 berapa eh pendapatan kita oi oh, tu dia tuan-tuan dan puan dapatlah dalam a uh, 3 a uh, berapa RM23 Allahuakbar ha RM23 je duit yang sebenarnya tuan ah <laughs> uh, inilah dia dilema seorang dilema seorang dropship tapi tuan-tuan dan puan nak cerita kepada nak cerita kepada semua yang baru bermula buat bisnes dunia bisnes kan okay, dunia bisnes uh, bukan tentang berapa duit masuk uh, tetapi berapa berkat ia masuk ha ah, ah, gini dan dunia bisnes ialah tentang bagaimana kita bersyukur bila duit itu masuk pada kita uh, Masuk bersyukur tu maksudnya masuk 80 alhamdulillah. Masuk 10 alhamdulillah. Untung 23 alhamdulillah. Kita rasa sangat-sangat bersyukur. Sebab apa? Sebab Allah bagi nikmat. Allah sekurang-kurangnya Allah bagi RM23 untuk kita untuk kita berniaga. Mungkin pada hari itu. contoh ni sales hari ini. Sales hari ini. contoh dapat RM23 alhamdulillah. Syukur sangat-sangat tuan-tuan dan perempuan. Ha, tu kata dunia bisnes bukan berapa duit masuk. Duit masuk 23 juta pun tuan-tuan dan perempuan. Tapi jika tak berkat, maka hutang pun, hutang pun besar. Ya, duit bisnes kadang-kadang kita kufur. Ha, kita rasa macam ah ha, orang ni minta tak payah bagi. Ya. Ha, jadi macam mana kita bersyukur bila duit tu masuk pada kita. Kita sedar ni bukan duit aku. Nah, duit ni Allah bagi pinjam sekejap, lepas ni kita nak bayar kepada sini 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 sini. Nak bayar pada supplier, nak bayar pada diri kita, nak bayar pada anak-anak kita, nak bayar kepada bank, nak bayar kepada itu, nak bayar hutang lama macam-macam lagi. Jadi saya tak pernah melihat angka yang masuk 130 ini sebagai pendapatan utama. saya jadikan pendapatan utama saya adalah yang ini, yang merah ni. Ah yang ini. Inilah pendapatan utama saya walaupun sekarang ni dah masuk dekat 100 ribu sebulan pun tuan-tuan dan puan saya tak pernah saya tak pernah saya tak pernah kagum dengan pendapatan 100 ribu tu sebab di sebalik 100 ribu tu selepas tolak sana tolak sini kita punya amount banyak ni je ha sikit ni je ha yang kalau kita nak invest pada bulan depan dan sebagainya pun saya tak pernah enjoy dalam setiap bulan saya tak pernah enjoy saya tengok benda ni sangat sikit Ha masuk 10000 10000 tu sikit. Masuk 20 20 tu sikit. Masuk 50 50 tu sikit. Masuk 100000 pun 100000 pun sikit. Sebab apa? Sebab kita tahu selepas kita tolak dan sebagainya ni, maka dia masih lagi sedikit. Kenapa? Sebab kita nak lebih nak lebih berjaya. Kita nak besarkan lagi, besarkan lagi. Besarkan lagi. Sampailah sekarang ni baru baru rasa nak melihat tuan-tuan dan puan-puan dalam akaun ada 23 23k. Ha, sekarang ni tuan-tuan, dulu tengok 23 ringgit dalam akaun, lepas tolak-tolak tolak tinggal berapa ringgit. Lepas tu naik satu tahap berapa ratus, naik satu tahap berapa ribu, naik satu tahap berapa puluh ribu. Ha. Dan kita nak meningkatkan selepas ni nak jadi 230k. Mungkin satu ketika nanti kita nak naik point 2.3 juta pula. Ha, dia punya dia punya baki dia. Baki inilah yang kita nak besarkan. Okay. Tugas kita berat sangat, tuan-tuan. Berat sangat. Perjalanan kita ni jauh sangat ha, dalam mengurus kewangan. Cuma, kalau tak disiplin untuk yang ini, maka selama-lamanya lah kita terperangkap dengan ni, terperangkap dekat sini. Ramai orang terperangkap dekat sini, tuan. Ha, tuan pandang, ramai terperangkap dekat sini. 130 ni. Ush, sales aku 130 kot. Orang jarang melihat yang ini sebenarnya dia untung RM23 ya hari ini. Uh, that kerana terperangkap dengan yang inilah. Sebab tu kita rasa macam macam tak ada guna lah aku buat bisnes. tak nampak apa pun. Tak nampak apa sebab kita terperangkap dengan angka 130 ni. Pendapatan sales. kita jarang melihat yang ini. So saya sangat melihat yang kecil ni. Uh, sebab tu saya masuk 100 ke masuk 1000 ke masuk 50,000 sekalipun saya tak pernah melihat angka tersebut. Angka tu hanyalah dami je. Dia hanyalah mengaburi mata kita je. Cukuplah untuk kita bersyukur, cukuplah untuk kita senyum. Ha, tapi dalam masa yang sama kita kita kena kita kena tapis, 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 tapis bahawasanya duit sebenar yang dapat pada kita tidaklah RM50,000 tu. Tapi banyak ni. Ha, gitu tuan-tuan. Okay. Jadi statement bank bulanan. Alhamdulillah. Oh nak minta screenshot. Ni dah screenshot ke yang ni? Ha, uh, saya rasa saya dah hantar kot dekat dalam ha, uh, dekat dalam dekat dalam ni kan. Ha, uh, dekat dalam uh, kita punya group kita. Okey, statement bank bulanan tuan-tuan simpanlah untuk yang ini, bank ni. Insya-Allah kan. Okey. Sampai satu ketika tuan-tuan dan puan-puan, uh, tuan-tuan akan menjadi penyimpan sejati. Oh, saya banyak ni. Uh, banyak banyak sejarah uh, saya simpan statement bank. Okay, state, simpan statement bank dan statement bank inilah yang menyejukkan hati saya bila bulan-bulan kan kita dalam kesedihan ke kita tengah free ke kita tengah lapang ke kita buka tuan-tuan dan puan-puan ya? Yeah. kita buka kita buka ada ketikanya saya menerima sampai 8 keping ada ketikanya 2 keping Ah ha, 2 keping tu tak ada job lah tu kalau sekeping langsung tak buat apa-apa <laughs> jadi lagi banyak kepingan-kepingannya maksudnya urus niaga tu panjang ha, dekat sini mungkin kecil ya dekat sini mungkin 10 20 ringgit mungkin macam tu tapi bila banyak maksudnya kita tahu perniagaan kita aktif ha perniagaan kita aktif ni bukan untuk apply bank lagi tuan-tuan ya dalam setahun dua tahun bukan untuk tujuan apply bank untuk tujuan kita mengurus duit dulu saya tak pernah melihat bank adalah satu sumber untuk saya buat loan pada ketika itu saya tak pernah memandang bank adalah tempat untuk saya buat loan sebab saya pernah pergi dan tanya kepada bank boleh tak saya nak buat loan pinjaman? dia tanya bank statement ada je. Oh bank statement tak ada. Oh okey. Lepas tu saya ada kan bank statement sebab nak buat loan lah tuan-tuan. Kemudian saya pun pergi tunjuk. Okey tuan, kita dah buka bank statement. Dalam akaun ada berapa? Dia pun tengok. Minta maaf cik ya. Eh? nanti ah cik dah berniaga banyak-banyak nanti baru cik datang eh. Oh. Saya pun berniagalah tuan-tuan, berniaga berniaga berniaga. Kemudian saya pergi tunjuk lagi. Okey, kalau macam ni bank statement dah boleh buat pinjaman ke tuan? Ah, oh, dia kata berat juga tu nak buat pinjaman tu tuan. Ha, dengan pendapatan yang macam ni kan. Sebab masa tu sales baru ratus-ratus dan sebagainya bank tak tengok tuan-tuan. Sejak daripada tu saya kata kita tak payahlah berharap bank bagi. Uh, tak apalah kita berniaga je lah sampai kita sampai kita banyak-banyak kat situ biar bank datang melutut pada kita cik tak nak buat bank ke <laughs> tak nak buat loan bank ke oh tu dia uh, masa sekarang ni tuan-tuan dan puan, puan bank hantar SMS uh, nah nak nak bagi kad kredit lah nak bagi pinjaman lah nak bagi itulah nak bagi inilah uh, di saat kita ada sekarang ni uh, barulah bank datang saya kata oh rupanya inilah dunia tuan-tuan di waktu kita susah dulu, dia tak nak. Di waktu kita dah mula ada duit, ada keupayaan macam ni, barulah mereka berdua-dua datang. <laughs> jadi kita, waktu sekarang ni kita dah tak nak dah lah. Ah, tak payahlah. Tak apalah, buat apa aku duk pinjam-pinjam lagi kan. Kita dulu pun hidup tanpa kau. Sekarang ni kau pula nak datang, menghimpit aku. Ah, jadi, syukurlah Allah sebagai pemberi rezeki, dan cukuplah kita punya keupayaan kita mengurus duit-duit tersebut. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, saya masih memandang bank account ini adalah satu benda yang satu benda yang penting. Bila penting dia? Di saat saya nak membeli rumah. Ha, masuk PKP tahun lalu tuan-tuan dan puan-puan, uh, kami sebelum PKP, sebelum PKP saya mula saya mula uh, apa bu bukan saya mulalah. Kami kami duduk diam-diam kan. Duk, -duk terfikirlah, tahun susah dulu kan rumah kita terjual, Uh, emas kita tergadai dan sebagainya. Sekarang ni kita dah mula boleh beli balik emas. Uh, cuma rumah tak beli-beli lagi sebab kita tak pernah pergi ke pergi ke sebuah syarikat tengok rumah nak beli sebab kita takut bank reject lagi. Oh. <laughs> kita takut. Kita pernah fras. Uh, kita pernah fras bank reject dua tiga kali. Kita pernah dimaki dan sebagainya depan kaunter. Sebab apa? Sebab kemiskinan kita. Uh, dan sekarang ni kita beranikan dirilah. Uh, so saya pun beranikan diri pergi tengok rumah, tengok sikit harga rumah tu dalam RM500,000. Kan? Saya tengok macam mana. Eh? So saya tanyalah ejen-ejen -agen perumahan tu kalau kata saya buat bisnes, uh, berapa tuan yang berapa income yang diperlukan ya untuk buat loan ni? Dia kata gaji cik berapa? Uh, gaji saya kalau ikut dalam statement tu adalah saya letak dalam RM5,000 sebulan. Oi RM5,000 lulus sangat cik. Lulus ke tuan? <laughs> ke nak kena nak kena lagi sebab saya bisnes sendiri. Oh bisnes sendiri kalau bisnes kena kena ada statement bank. Ha, tak apalah statement bank pun saya bawa lah. Ha, saya pun bertanya dua tiga orang ejen hartanah dan sebagainya dengan melampirkan semua statement bank. Statement bank tu memang dah ada dah dekat sini. Tak cukup yang saya punya Nurul punya. Ha, kami kedua-duanya pergi lentakkan kat situ. Ada satu ketika tu tuan-tuan dan puan tahun lepas punya kami beli rumah dekat 500 lebih, 500 ribu lebih corner lot punya. Ha, dekat perumahan PKNS dekat Kelang ni lah. Tuan-tuan, kami submit dua-dua lah. Bank tu kata, cik submit seorang je lah cik. <laughs> Kenapa hantar dua-dua nak join, join ke? Kata, saya pun tak tahulah tuan kot, macam tak cukup seorang tu kita gabungkan dua-dua tu terpulang pada bank lah bank tengok tu bank kata Uh, tak payahlah dulu ke? Uh, kita ambil yang isteri je lah dulu. Boleh. Uh. yang suami ni mungkin nak beli rumah baru ke apa ke. Lepas tu saya ambil yang lain lah. Uh, buat untuk nama suami pula. Bank pula tuan-tuan dan perempuan kata tak perlu submit dua-dua. Satu nama je cukup. Atas nama Nurul pun dah boleh beli dah. Uh, saya pergi cari properti lain. Oh, uh, Samit juga tuan-tuan dan perempuan. Hampir-hampir lulus saya tolak balik. <laughs> saya tolak tu sebab mak dan ayah call. Dia kata ada ada tanah dekat dekat kampung halaman tu yang perlu kita tebus sebelum jatuh kepada broker. Ha, jadi saya tak jadi invest dekat Putrajaya pada ketiga itu. Saya switch saya punya duit saya pergi ke pergi ke kampung halaman. Kita beli tanah-tanah pusaka dan sebagainya itulah. Dan sekarang ni tengah uruskanlah tu. Ha itu saya balik ke Kelantan tiga minggu tu duk menguruskan benda itulah tuan-tuan dan puan Jadi rasa macam rasa macam macam best gila tuan-tuan dan puan Best menguruskan kewangan ni rasa puas sangat kita mengurus kewangan sendiri. kita tidak ada orang yang kita tak bayar pada orang pun tapi sebab duit itu duit kita tapi kita uruskan sendiri. dan sampai satu ketika tuan-tuan dan puan-puan kita nak bayar cukai. Saya start bayar cukai. saya memang saya memang pembayar cukai negara lah. Orang kata zakat memang daripada tahun pertama lagi saya dididik apabila buat bisnes kena bayar cukai. Walaupun masa tu tuan-tuan dan puan-puan 2013 saya baru buka bisnes. Oh, tapi sebab kita, kita selalu dengar bila orang bayar zakat ni rezeki dia lagi murah. Jadi saya memang mengejar kemurahan rezeki tu. Oh, jadi bila saya tanya kan Ustaz, macam saya kan baru je buka bisnes sebab tak ada pendapatan dan sebagainya ni. Uh, kena bayar zakat ke Ustaz. Ustaz tu kata bayar zakat ni wajib kepada orang yang memang layak. Nah, tapi kalau tak layak tak apalah, tak payahlah. Cuma kalau nak bayar tak ada masalah. Oh, insya Allah, Allah akan buka rezeki. Saya pergi bayar tuan-tuan. kan? Kita pergi bayar RM50. Malu tuan-tuan, malu. Nak bayar RM50 untuk setahun punya pendapatan. Itu RM50 je. Oh, dia kata, RM50 cik eh. Okay, jom cik. Baca doa. Dia tak tanya pun pendapatan kita apa. Kenapa bayar murah. Dia tak tanya pun. Kemudian 2014 terbuka rezeki-rezeki yang kita tak sangka-sangka. Kemudian kita bayar lagi. Tuan-tuan, daripada RM50 bayar zakat setahun kepada kepada 5000 setahun. Banyak kan tuan? Banyak dia punya peningkatan tu daripada RM50. Maksudnya tuan-tuan dan puan-puan saya tak pernah melihat orang yang memberi zakat miskin, orang yang memberi sedekah miskin, orang yang membantu orang lain miskin. Allahu akbar. Allah akan membantu orang-orang yang buat bisnes ni. sebab tu kami buat bisnes telekong hari tu. Telekong hari tu tuan-tuan dan puan-puan saya buat bisnes main-main dia dengan Nurul ni sebab ada duit kan. Ada duit nak buat bisnes ah, apa eh Nurul tanya. Ha, bisnes tapu eh tak boleh pergi ni musim PKP ni payah. jadi kita pun import telekung daripada Indonesia. Ambil telekung tuan-tuan dan perempuan. Ada balance sikit lagi nak perhabis. Nurul kata jom bang kita buat lelongan. Kenapa nak lelong? Lelong je lah. Ni perhabislah lah sikit. Ada berapa lagi? Ada lebih kurang dalam dekat 100 unit. Saya kata gini. Daripada 100 unit tu, 50 ni kita bagi dekat rumah-rumah kebajikan. Orang-orang yang lebih memerlukan fakir-fakir miskin. Ha, sebahagian daripada kita punya usaha membantu mereka lah. Lagipun kita bagi telekom premium, harga 100 lebih. Tuan-tuan, ha, bagi dekat ibu-ibu tunggal, bagi dekat bagi dekat situ, kita bagi. Tuan-tuan dan perempuan, saya ingatkan dah dah habis raya tu, kita malah dah lah nak lepak dengan telekom tu. Tapi bila kita memberi macam tu, maka Allah gandakan lagi sampai rasa macam bisnes selekung ni tak boleh dihentikan. <laughs> ada je rezeki masuk. Ha, rezeki masuk tu bukan kata orang membeli saja, tapi ejen-ejen -agen pun selalu masuk. Ha, jadi ada orang tidak ada bisnes, kita bagi je. Ha, nah, buat telekung kami. <laughs> tak ada bisnes, nah ambil lah telekung ni buat. Ha, nak buka bus, ha, main sini. Ha, siapa siapa miskin, tak ada bus, ni, ha, main sini, main sini, main sini. Ha, HQ supply. Tapi duduk dengan HQ lah. Ha, yang kita buka dekat Times Square hari tu. Ha, adalah Kak Z dengan Kak Ros tu. So, dia kata tak apalah coach. Kami pun duduk dalam Times Square ni pun dah okey dah. Ha, coach supply telekong ni pun dah okey dah. At least dapat membantu orang lain. Alhamdulillah. So itu cerita dia tuan-tuan dan perempuan. Mengurus kewangan bukanlah satu benda yang cukup-cukup senang. Tapi tak boleh kata tak boleh kata senang. apa? Ha, bukanlah benda yang sukar sangat. Ha, mengurus kewangan ni nak kena disiplin. Satu bendanya pada pada peringkat mengurus duit ni memang nak kena disiplin. Disiplin tu tahap gaban punya disiplin sampai nak berjalan pun kita tunda, nak beli mas pun kita tunda, nak beli kereta pun kita tunda. Oi sungguh tuan-tuan dan puan. Tahun 2013 memang tak beli apa-apa. 2014 memang hujung-hujung tahun barulah kami kami mengeluarkan mengeluarkan sedikit keberanian untuk beli beli kereta. pada ketika itu kita beli kereta Citra. <laughs> Citra yang paling murah tuan-tuan sebab nak MPV besar sikit kan nak pergi hantar barang pada customer. Oh rupanya beli kereta second ni rupanya berat rupanya maintenance-nya dengan minyak mahalnya la ilaha illallah. Ah tu dia tuan-tuan. Jadi cerita tentang urus kewangan ni apa kata ah, apa kata kita memperbanyakkan Uh, memperbanyakkan disiplin uh, kena upgrade disiplin sebab duit orang cepat lalai kan orang cepat orang cepat lalai dengan duit orang cepat terpedaya dengan duit uh, jadi nak nak kena ada satu ilmu iaitu disiplin insyaallah baik dan yang terakhir sekali yang coach boleh share kepada tontonan perban bagaimana nak menguruskan kewangan itu dalam keadaan yang optimum uh, dalam keadaan yang optimum keadaan yang cantik orang kata Baik, Tuan-tuan dan puan-puan, kalau boleh tuan-tuan ya, saya nak tunjuk ah ni ada pun dekat sini. Beli satu buku ni, tuan-tuan dan puan-puan, nama buku ni buku lejar. Ah buku lejar ni, tuan-tuan dan puan-puan, macam Nurul, saya suruh dia catat ni, tuan. -tuan. Ah ni dia catat. Catat tuan, tuan, catat macam macam budak sekolah nak catat. Kan <laughs> macam budak sekolah nak kena catat. Tuan, -tuan inilah dia punya rukun-rukun disiplin tu kami berniaga cash uh, kami berniaga cash, belum ada lagi transaksi masuk ke dalam ke dalam akaun, jadi sangat-sangat risau, tak tahu pergi ke mana tuan-tuan dan perempuan, maka setiap hari saya kata yang uh, nanti catatlah berapa sales hari ini uh, catat sikit, catat sikit, catat sikit lepas tu berapa kita gunakan untuk membeli catat catat, catat, oh ini punya disiplin tuan-tuan dan perempuan, kami bertahan lebih kurang dalam uh, dekat 3 tahun disiplin mengisi buku log ni. Ha buku log duit masuk, cerita-cerita cerita. Bukan rajin tuan-tuan, bukan rajin. Tapi takut. Takut tak catat, kemudian kami langsung tak tahu ke mana duit. Ha lalu nurullah yang tukang catatnya. Sebab sayalah yang tukang banyak membelinya. Ha <laughs> yang tukang membeli dan kadang-kadang dia pun nak membeli. Jadi kami sangat-sangat disiplin sebab kita susah. Ha kita susah. Kita tahu kita miskin disebabkan kita tahu kita miskin maka kita catat benda tu catat satu persatu masa ketika itulah tuan-tuan dan puan-puan dan alhamdulillah pada penghujung 2014 kita dah pergi ke China sendiri borong tuan-tuan ah -tuan. ha, kan orang lain pergi ke trip borong ke China kami pergi sendiri je gamble Uh, pergi ke China pergi ke Guangzhou check sana check sini kami bawa 40000 yuan pada ketika itu borong daripada China untuk perniagaan tahun 2015 2015 2016 Nurul kata malah dah nak buat borong-borong China ni sebab ada GST lah bagailah pada masa tu jadi dia pun buat tapuai pula uh, so buat uh, sebelum tapuai tu dia masuk amway dulu uh, masuk amway kemudian start dengan iron steam dan sebagainya eh, apa iron steam eh steam iron lah periuk nasi lah gitu ke kemudian dia lompat pergi tapuai pula lepas buat tapuai baru dia pergi kepada telekom pula Ah, ha, tu cerita Nurul <laughs> Nurul dan saya hanya bahagian join-join macam tu tu ha, Nurul lah ha, dia habis daripada master dia alhamdulillah dia habiskan master dia tu walaupun tengah keadaan susah sempit dan sebagainya saya kata awak dah awak dah dua semester dah pun kita dah habiskan duit untuk masuk yuran dan sebagainya. Jadi habiskan ajalah master tu. Dia habiskan master sepatutnya lebih awal tahun 2016 lagi. Tapi disebabkan kesempitan wang, nak pergi ke fakulti pun tak ada duit. Kereta pun tak ada kena tarik pada masa tu. Ya, jadi dia terpaksa extend 2 tahun tuan-tuan. Uh, bukan sebab bukan sebab anak extend 2 tahun. Satu satu tahun tu sebab bersalin. <laughs> ah bersalin pula Allahuakbar. Tengah-tengah susah tu boleh pula bersalin tuan-tuan. Ah bersalin anak yang ke lima. anak keempat pada perkhidmatan ke bahagian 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 dia mengajar itulah dia pensyarah pensyarah college di RB Highcom University Dekat Pekan Pahang. Kemudian dapat master tu sepatutnya dia dinaikkan pangkat jadi bos lah kan, bos department dia. Tapi 2018 tu dia tunjukkan dia print surat, dia print surat dia tunjuk kepada saya. Saya ingatkan surat nak nak pergi ke nak jadi pensyarah lah kan. surat naik pangkat ke apa ke? Rupanya surat apa tuan-tuan? surat berhenti kerja. Oh dia kata bang kita dah jatuh bangun bersama-sama daripada tahun 2013 sekarang ni dah tahun 2018. Ha saya dah ada perniagaan saya. Saya rasa malas nak sambung kembali pekerjaan dia. Ha <laughs> iyalah itu sebab dia ambil cuti unpaid leave tuan-tuan ya unpaid leave jadi tidak ada sebarang komitmen dengan tempat kerja jadi kita menangis kita bersedih kita tak ada duit kereta kita diangkat kemudian kita dah kita dah beberapa tahun duduk jatuh bangun dalam perniagaan ini jadi dia rasa inilah dia punya kehidupan dia dan dia pun hantar surat resign tu mungkin tak ada bukan bukan ada penyelesaian penyesalan sedikit pun rasa macam heaven sangat dia rasa macam wow bestnya buat bisnes duduk daripada rumah berniaga masa tu tak masuk Shopee lagi ha, berniaga dekat Facebook kan kemudian guna WhatsApp group dan dapat merasai nikmatnya dapat income sama macam yang pendapatan dia dapat dulu. Kalau dulu dia dapat RM3,000 sebulan, solid, bersih. Sekarang duduk pada rumah pun dapat RM3,000 juga. So dia rasa macam, baiklah duduk rumah macam ni. Tak payah hantar anak. Pergi sana, anak pun boleh jaga sendiri, boleh duduk rumah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. 2019, 2020, saya minta dia dia jadi trainer. Dia kata, awak pun pensyarah. Jadi saya rasa awak ada kebolehan untuk mengajar tu. Ha jom bersama dengan saya. Dia pun ambil certification Master Trainer. Uh, tak ambil certification trainer dulu pada ketika itu, kemudian 2020 tu dah certified. Kemudian bulan 3 kita PKP. Waktu PKP tu alhamdulillah ngam-ngam tuan-tuan, dia trainer, saya trainer. Kami pulun mengajar subhanallah, kau-kau punya. Ha masa tulah. Alhamdulillah sebab Coach punya jadual sangat-sangat packed, sangat-sangat busy tuan-tuan dan Alhamdulillah sejak ada dia ni kami punya kami punya ruang tu lebih lebih longgar lah Alhamdulillah sebila ada job dan sebagainya kami boleh switch bertukar, saling bertukar pendapat, saling berkongsi pandangan saling bertukar alumni daripada kalau ada dua program tu kami boleh tukar-tukar lah Alhamdulillah dia pun ada pengalaman dia saya pun ada pengalaman saya, kami pun bisnes bersama-sama. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang masih lagi baru dalam perniagaan, coach rasa ilmu kewangan sangat-sangat penting Walaupun dia bukanlah satu favorite course. Kalau kita buat khusus pengurusan kewangan, dia nampak macam membosankan. Okay, dia nampak macam membosankan sebab kita belajar account. Duit masuk nak kena catat. tu nak kena ni, ni nak kena ni. Lepas tu, nak kena kira. Itu yang membosankan. Dia sebenarnya pengurusan account ni, dia feeling dia pada pada practicality tu. Ha, bila tuan-tuan masuk duit, tuan-tuan arrange kan. Ha, arrange duit masuk ni nak kena invest pada marketing. Nak kena spend dekat sini, nak kena spend dekat sini. Ha, Di situlah dia punya keseronokan mengurus kewangan. InsyaAllah. Selepas tahun, selepas dua tahun, tuan-tuan akan dapati bisnes tuan-tuan makin, makin lama makin meningkat. InsyaAllah. Ha, makin lama makin besar, makin lama makin besar. Saya pun tak pernah perasan benda tu tuan. Uh, tapi bila kita ada bank statement, kita dapat compilekan 6 bulan kita dapat tengok Alah ya bulan ni ya Allah tak sampai 10,000 pun bulan ni lebih alhamdulillah bulan ni lebih ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan ada benda yang penting pada pengurusan kewangan ni untuk kita masuk tahun 2022 nanti tuan-tuan tengok okey pada tahun 2022 tuan-tuan buat macam ni ha, setelah beberapa tahun coach lalui ni coach dapat lihat dia ada fasa-fasa sebanyak 1 2 tiga, empat. Ha, dalam satu tahun, tuan-tuan dan perempuan, buat perancangan ni. Okay, perancangan kewangan tahun 2022. Contoh-contoh ya. Perancangan kewangan tahun 2022. Ha. Tapi kalau boleh buat, subhanallah. Hebat. Okay, tengok ya. Eh? Satu, dua, tiga, empat. Uh, ini ni untuk syarikat sendiri tuan-tuan. Syarikat sendiri, bukan nak present pada staff, tapi kalau ada staff nak cerita pun boleh. Uh, supaya staff tu faham, kan? Syarikat ABC uh, enterprise. Kita pakai enterprise cukup lah kan. Uh, alhamdulillah. Kozul dah ada 3 syarikat sekarang ni. Uh, satu syarikat sendiribahat, dua syarikat enterprise. Uh, kita ada 3 syarikat sekarang ni. Maksudnya selama 8 tahun ni sampai ke berikat sekarang ni kami ada tiga syarikat lah yang bernaung dekat dekat bawah dengan nama saya lah sebagai shareholder. tiga syarikat. Baik. So apa yang saya buat, saya rancang benda ni tuan-tuan. Okay. Kita rancang benda ni. Ni perancangan lah. Perancangan kewangan tahun 2002. So apa maksud empat ni tuan-tuan? Dia ada empat quarter. Ha, ni dia panggil Q1. Okay. Ini Q2. Quarter 2. Ini kuartal tiga. Kuartal tiga dan ini kuartal empat. Ha, ini kuartal empat. Dia lebih dia lebih cantik. Ha, bila ada kuartal satu, dua, tiga, empat. Kuartal satu ni kita berperang pada Januari, Februari, Mac. Ha, kemudian kuartal dua kita berperang pada April, Mei, Jun. Kemudian pada kuartal ketiga kita berperang pada bulan Julai, Ogos, September. Kemudian kita sekarang ini berada di kuartal keempat. Kita ada tiga bulan untuk berperang. Oktober dah berlalu, November sedang berlangsung dan kita ada satu lagi bulan pada kuartal keempat. Tuan-tuan dan puan-puan kena setkan target. Okey, tuan-tuan dan puan-puan kena setkan target. Target yang nak dicapai pada kuartal pertama. Ha, okey. Target tahunan, target bulanan, target by quarter. Ingat tuan-tuan, dalam menguruskan kewangan buat tiga ni. Ha mula-mula tuan-tuan dan setkan benda ni target nak capai pada tahun 2022. Target jualan. Ha, target jualan yang nak capai pada tahun 2022. Coach letak aja eh contoh-contoh. Kita nak 100,000. Contoh. Boleh ke 100,000? Setuju? Setuju? Coach buat contoh 100 ribu boleh? Ke kecil? Besar? Kecil? 100 ribu okey tak? Ha, coach nak kira ni sebagai sampel. Boleh tak? 100 ribu. Ke besar sangat? Ke kecil sangat? <laughs> okey ke? Ha, uh, kalau okey, Uh, sebab benda ni boleh satu ribu ni sebagai panduan. Okay, panduan untuk tuan-tuan dan perempuan gunakan. Boleh. Uh, InsyaAllah. Okey je. Okey okay je. Tak ada. So apa nak kena buat? Seratus ribu bahagi empat. 100 jadi setiap bulan Ah 25000 ini maka nak capai bagaimana pada bulan Januari ini bahagi dengan bahagi dengan 3 berapa pula bahagi dengan 3 eh 25000 bahagi 3. Jom eh saya try bahagi dulu. 25000 bahagi dengan 3 25000 bahagi dengan 3. Berapa tuan-tuan? 8000 sebulan. 8300 sebulan. 8,000 setengah lah. 8,000 setengah. Bulan Januari kena capai 8,000 setengah. Oh, tuan-tuan dan perempuan ada Coach lain. Kita mel apa Ya ya ya. Lain tak clear. Oh, line tak clear. Okey. Okay. Tak apa. Nanti saya kira-kira dulu. Coach. Itu tanda uh, line. rehat kot. Coach, line, line coach yang start. Line saya start. Sekarang uh, ni yeah. start lagi? Uh, masih ada sangkut-sangkut lagi lah. Masih sangkut sikit. Uh, tak apa. Harap-harap uh, dia makin okey lah kot. Uh, ni petanda-petanda kena rehat lah ni. Okay. <laughs> uh, sikit. ah uh, uh, betul lah. Dia sangkut sikit. Okay, right. Sekarang dah okay kot. InsyaAllah kita boleh cuba semula. Kita try. Kita try. Kita try <laughs> sekali lagi. Okay. One more time. Okay, right. Kita try sekali lagi. Last. Okay, ni nampak? Cantik? Okay, boleh eh? Okay, right. Jadi tuan-tuan dan perempuan, kita ada empat kota yang nak dicapai pada tahun depan. Dan setiap bulan kita kena capai 8,500. Kok mana-mana pun 8,500 bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga. Ada bulan keempat, ada bulan kelima, ada bulan keenam. Ada bulan ketujuh, bulan kelapan, bulan ke sembilan. Ada bulan ke sepuluh, bulan ke sebelas, bulan ke dua belas. Tuan-tuan, bila tuan-tuan dan puan-puan ada perancangan seperti ini, maka pada bulan Januari tuan-tuan akan cuba buat sampai 8000 setengah ni. Buatlah tuan-tuan, buatlah. Kalau lebih 10000 alhamdulillah. Ada ketikanya bisnes naik dan turun. Dia ikut wave. ikut wave. Wave dialah ada naik, ada turun, ada naik, ada turun, ada naik, ada turun. Kenapa ada naik dan turun? Sebab ada ada ketikanya ada musim perayaan. Contoh kuartal pertama ni tuan-tuan dan puan-puan, bulan Awal, awal tahun ha, Ni kita panggil awal tahun Dia panggil uh, Awal tahun ni ada Chinese New Year dekat sini Pada quarter kedua pada tahun lepas Ni dia panggil bulan perayaan ha, Ni ada bulan perayaan Perayaan kita lah Raih Cina, tu Sakira lah Tuan-tuan dan perempuan Kemudian pada quarter ketiga Kita ada satu lagi musim perayaan ha, Perayaan ke ataupun dekat sini ada Event lah Ada 31 Ogos dan sebagainya Kemudian dia ada quarter keempat Kita panggil hujung tahun hujung tahun. Ah ha, gitu tuan-tuan. Jadi kita ada empat quarter iaitu awal tahun, pada musim perayaan, pada musim event, kemudian pada pada hujung tahun. Ha, maksudnya kita boleh pakai lagi CFE ni pada tahun 2022. Dan tuan-tuan dan puan -tuan, kalau nak capai jualan tahun 22 100,000, maka setiap bulan kena capai 8,500 mana-mana pun kena capai tuan-tuan dan perempuan 8,500 jadi 8,500 ni bahagi dengan berapa nilai yang kita jual 8,500 nak capai macam mana kena bahagi dengan apa yang kita jual sekejap terakhir sekali last Aa, saya kira yang terakhir pada pusingan yang terakhir macam mana nak capai 8,500 macam mana nak buat tuan-tuan RM 8,500. Bahagi nilai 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 barang yang kita jual. Contoh, satu barang kita jual katalah RM 50. Ringgit. Bahagi dengan RM 50. Ringgit. Nanti kita akan dapat berapa unit yang kita kena jual dalam masa sebulan tu. 8,500 bahagi RM 50. Berapa? 8,500 bahagi RM 50. 8500 bahagi dengan 50. 170 unit kena jual. Ha tu kalau satu barang RM50 lah. Tuan-tuan faham ke? Ha kalau satu barang RM50, maka setiap bulan kena jual 170 unit. Ha ni kena pastikan habis. Ha unit jualan. Ha kena pastikan habis. Sama juga pada bulan ke pada pada kota kedua. Ha, setiap bulan ni. Sebulan. Ha, kena buat macam tu. Jualan sebulan. So nanti akan dapat lah. Ha, nanti kita akan berjumpa dengan detik-detik yang menggembirakan. InsyaAllah kalau kita ada target-target macam ni. Kebanyakan usahawan tak ada target ni lah. <laughs> tak tahu berapa unit sebulan dia kena jual. Ha, lalu pada 16 hari bulan pun belum ada sebarang keinsafan lagi. Ha. Masuk esok pun sama. Masuk lusa pun sama. Dah 30, 30 hari bulan pun tak ada apa. Sebab apa? Sebab dia tak pernah merasai pengalaman buat KPI ni. Eh, hey, kena jual 170 kot. Ha. Bulan ni berapa dah? Bulan ni dah 150 kot. Alhamdulillah. Balance lagi 20. Settle lah tuan-tuan. Tapi jika kita bergerak tanpa KPI, maka kita tidak akan ada kita tidak akan ada inisiatif. Nah, Okey, siapa faham setakat ni? Faham ataupun tak faham? Anda kata kita benar-benar bergerak mengikut flow yang kita tetapkan ini, maka kita sama dengan syarikat MLM yang bertaraf multinasional. Kita ada target kita, kita ada kita ada kita ada goal kita, Uh, hujung tahun nak pergi umrah tiap-tiap tahun pun dipersilakanlah tuan-tuan dan puan-puan. Hujung tahun reward lah. Uh, reward lah insyaAllah. Tuan-tuan akan bertemu dengan detik-detik kebahagiaan tersebut. Jadi kalau setiap setiap bulan kita achieve target 25,000 setiap kota, maka hujung tahun kita dapat 100,000 tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin itulah kepuasan personal yang ada pada kita kalau ada staff tambahlah lagi kalau ada staff tambah lagi kalau ada staff tambah lagi tuan-tuan apa -tuan nak melancung tiap tahun pun tak ada masalah nak pakai velfire pun tak ada masalah nak beli rumah banglo pun tak ada masalah nak buka cawangan sampai 80 pun coach rasa dipersilakanlah sebab tuan-tuan dan puan telah pun memahami apa yang tuan-tuan buat insya-Allah tapi kalau tak buat tak rancang tak nampak benda ni insya-Allah ah faham okey Ha, sekarang nampak jelas Alhamdulillah Nurul kata kan Ada rakaman tak? Ada Puan Azlina InsyaAllah ha, kan? Okay. ha, Nanti boleh tengok balik InsyaAllah ha, Terima kasih Puan Fauziah Kerana tolong kira sekali InsyaAllah ha, okay. Sekarang start lagi tak video? Okay. Ha, video sekarang okay. Bertambah baik <laughs> oh, Tadi dia ada start sikit Tak apa Tak ada masalah kan InsyaAllah ha, Tak apa Tak apa, tak apa. Ha, tu Ada orang yang Uh, ada orang yang sedang uh, uh, ada orang yang maklumkan kepada kita tak dapat nak join pada hari ini tak apa it's okay jadi tuan-tuan dan puan itu sedikit sebanyak tentang pengurusan kewangan yang tuan-tuan dan puan boleh gunakan sebagai satu panduan pada tahun 2022 nanti insyaallah kan okay. jika ada apa-apa problem dan sebagainya boleh bertanya coach di dalam di dalam WhatsApp group kita lah insyaallah dan kita rehat dahulu Nanti pada jam 11.30 nanti Nurul akan ambil alih sesi bersama dengan tuan-tuan dan perempuan semua sampai esok lah. Ha, jadi tuan-tuan dan perempuan tanyalah beliau ada nak tanya apa-apa, nak, nak, nak nak minta tips ke nasihat ke. Okay? Dalam masa yang sama saya, saya ada bersama dengan beliau di sinilah. insya InsyaAllah. Okay, ada apa-apa soalan terakhir mungkin? Uh, okay uh, saya tak? nak remind yang pasal Shopee Partner tu. Tadi yang Coach Oh ya yeah, ya yeah, ya yeah, ya. Yeah. Shopee Shopee yang itu, ah yang semalam, yang semalam saya ada share ni. Ah oh, ni ni ni. Eh ni bukan. Mana yang tadi? um oh ni, Shopee Food Registration. Okey, ni tuan-tuan dan puan-puan untuk mereka yang buat kedai makan. Siapa-siapa yang buat kedai makan, uh, boleh apply untuk Shopee Food Registration. Shopee sangat memerlukan kedai-kedai makan sebab sekarang ni dia dah ada Shopee Food. Okay, Shopee Food ni dia keluar dekat sini. Tuan-tuan, eh? kita kita share dekat sini sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya kena masuk Zoom sekejap. Shopee Food Registration. Siapa eh? buka kedai makan semalam kan? Dia tanya. Saya jual makanan, tak bolehlah berniaga kat Shopee. Ah <laughs> ha, ni dia punya... Ini dia punya solusi dia. Okay, bagi mereka yang berniaga kedai makan ha nanti boleh bagi tahu kawan-kawan eh alamak uh, sekejap sekejap bagi mereka yang berniaga kedai makan okey nanti makanan kedai tuan-tuan tu akan dipaparkan dalam Shopee kat sini ha uh, nanti Shopee akan Shopee akan uh, gembar-gemburkan lagi benda ni sebab benda ni masih baru. Okay, dia ada Shopee Food sekarang. Nampak? Shopee Food. Ha, Shopee Food. So, dalam Shopee Food ni, orang yang duduk dekat Temerloh akan akses kedai tuan-tuan nanti. Ha, dalam ni. Boleh. Dia by locality. Shopee Food ni by locality. Kalau coach duduk kat Kelang, coach tak boleh nak nak, nak order lah daripada temeluh uh, andai kata orang temeluh buat ikan patin walaupun sedap macam mana pun ikan patin tu saya duduk dekat telang saya tak boleh nak saya tak boleh nak tengok ikan patin tersebut Okay, baik jelas cakap tu oh, macam mana nak meniaga dalam ni coach register link yang coach bagi tadi uh, itu bagi pengendali pengendali makanan so ni saya screenshot saya letak dekat dalam dekat dalam WhatsApp group kita. Ha, jadi selesailah kemusykilan mereka yang berniaga makanan sebab Shopee telah pun melancarkan Shopee Shopee Food. Shopee Food untuk mereka yang berniaga makanan. Terima kasih Puan Azlina kerana mengingatkan. Ha, insya InsyaAllah. Moga-moga membantu uh, menghiburkan mereka yang sebelum ini berniaga makanan memang sangat-sangat sangat-sangat kecil hati. <laughs> Bila belajar Shopee je, ala semua produk lah pula. Saya berniaga makanan coach. Okey sekarang ni Shopee Food telah pun melancarkan Shopee Food Eh, Shopee telah pun melancarkan Shopee Food dan borang registrationnya telah pun coach berikan di dalam Uh, di dalam di dalam grup. Uh, dia semalam coach sembang dengan seorang trainer Shopee lah. Kita minum-minum semalam. Uh, dia dia tanya saya tentang Shopee Food. Saya kata aku pun tak tahu sangat. Uh, lepas tu kami pun tengok lah. Uh, kami tengok, tengok, tengok. Eh, memang dah launching lah. Memang dah ada dah sekarang ni. Oh, apa lagi tuan-tuan dan puan-puan. Maka kita pun explore sedikit semalam dan jumpalah borang registration tu. Shopee sedang membuka program ini sangat-sangat baru. Tuan-tuan jadilah orang yang pertama duduk dekat dalam Shopee Food. Make sure tuan, -tuan punya packaging yang lain cantik nanti Shopee akan Shopee akan uh, advertise produk-produk uh, yang baru ni. Sekarang ni yang masuk cuma mereka-mereka uh, yang mereka-mereka yang ada namalah insya-Allah. Okey, tuan-tuan jelas kat situ? Uh, tak kisah apa-apa makanan, rasanya tak ada masalah. Cuba tengok dekat dalam. Cuba tengok sebab dia masih lagi program baru. Uh, program baru ni, maka uh, kena baca sedikit lah dekat sini. Eh, mana lah tadi? Tengok-tengok uh, lah. Cuba baca-baca sikit dia punya tu-tu. -tu, Shopee Foods ni. Saya rasa tak ada masalah pun. Nah, dia nak tahu bisnes type apa. Nah, ni semua sekali nak kena adalah bisnes kategori. Lepas tu, ada halal ke tidak? Uh, but mu Muslim friendly. Kalau ada halal, maksudnya uh, bagi tahu je lah halal. Okay, tanya dekat sini, nanti dia akan dia akan bagi tahu. Okay, of course nak kena outlet kot. Uh, maybe lah, yeah, nak kena ada outlet dan sebagainya. Kalau daripada rumah, rumah lah. Saya pun tak tahu lagi macam mana yang ini. Alright, boleh? Rehat dulu guys. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada jam 11.30 nanti. Bagi mereka yang nak buat registration, buat registration. Bagi mereka yang nak rehat, rehat dulu. Boleh? Kita rest dulu di sini. InsyaAllah jam setengah nanti kita kita sambung. Oh ya, yeah. kita nak bergambar dulu boleh? Gambar dulu. Kalau tak bergambar ni, takut petang-petang nanti tak sempat. <laughs> okay, jom kita kita buka-buka gambar sekejap. Ah, betul. Okey, sambil-sambil tu kita ambil gambar sekejap. Ha, nanti tuan-tuan dan puan masuk masa nurun nanti bergambar baliklah dengan dia pula. Insya-Allah. <tuh> Alright. Satu, dua, tiga. Okay. One more. One more time. Satu, dua, tiga. Alright, rehat dulu guys 11.30 nanti kita sambung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Okay, sambil-sambil uh, tu boleh isi Borang ya, yang hmm. saya ada uh, Letak dalam whatsapp group Borang maklumat peserta Yang terkini dan juga borang maklum balas terus. Mohon jasa baik semua Tolong isi ya, terima kasih Terima kasih kerana menonton! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-puan semua? Assalamualaikum. Alhamdulillah. Apa khabar Bye. semua? Okey. Uh, untuk sesi... Uh, point of <laughs> okay. ah, itulah, tiba -tiba off mic. Itulah tiba-tiba dia ter-off pula. Okey. Okay uh, untuk sesi yang kedua ni dan juga sampailah esok Tuan Puan akan bersama dengan saya Hai <laughs> Nama saya Nurul Syafini binti Anwar Tuan Puan boleh panggil saya Master Nurul Dan saya merupakan practitioner di dalam Shopee Okay hari ni Alhamdulillah lah kita dah dapat 15 order Dekat dalam kedai Shopee Tuan Puan macam mana? Dah ada yang dapat order ke? Kan? Yang dah mula dapat order dekat Shopee? Belum lagi. Okay. Belum. Tak apa Puan Nur Hasnida. Yang penting kita perlu mengimarahkan. Ha. Puan Mas Nida, Niza tu pun belum. Okey. Tak apa. Uh, yang penting tuan-puan masukkan saja produk seberapa banyak produk yang boleh dekat dalam grup WhatsApp uh, dan juga eh grup WhatsApp pada Shopee. Dan juga apa satu lagi ya? Um satu lagi jap ha gitu okey dan satu lagi tuan puan kena biarkan kena pastikan exposure rate untuk kedai tuan puan meningkat macam mana nak meningkatkan exposure rate kita okey Kozul saya tahu di mesti dia dah ajar dah benda ni teknik marketing yang kedua Ah, ha, teknik marketing yang kedua iaitu bam now. Tuan-puan dah buat ke belum hari ni bam now? Dah buat ke belum bam now? Dah, alhamdulillah. Okay, jadi teknik bam now tu dia dapat meningkatkan exposure rate. Exposure rate ni ke boleh jumpaan orang dengan kita tu tinggi. Ah, ha, itu maksud exposure rate ni, ya, tuan-puan. Ha jadi uh, yang percuma adalah bam now. Pastikan setiap hari bila uh, permulaan kita buka kedai kita bukalah kata boom kedai kita terus naik tuan puan tidak. Macam saya pun saya ambil masa. Saya buka kedai Shopee yang ketiga. Okay kedai Shopee yang ketiga saya ni saya buka dalam bulan pertengahan bulan 8 bulan 9 saya mula generate sales dekat Shopee bulan 10 preferred seller bulan 11 drop <laughs> drop kenapa drop tuan puan ah sebabnya respond rate rendah respond rate dia nak 80 berapa 85 eh 85% saya sekarang ni respond rate saya 82% ah so semalam dia bagi tahu dia terpaksa suspend dulu saya punya apa saya punya preferred seller sebabnya uh, respon rate tak cukup. Uh, apa nama dia? Uh, unique buyer dengan, unique buyer dengan net order, okey, lepas 300 lebih. Tapi itulah, respon rate pula, okey, tak apalah. Macam mana kan? Hmm, nanti naiklah dia pelan-pelan. Pelan-pelan kayuh orang kata. Okey. Jadi untuk sesi peta, uh, yang kedua ni, uh, saya akan sambung, Kozo dah ajar semua dengan menggunakan phone, betul tak? Eh? Okay. Dan saya akan sambung, kita akan buka seller center. Okay. Macam mana nak buka seller center tu tuan-puan? Tuan-puan pergi ke Google. Okay. Saya type sikit ya, dekat ruangan chat ni. Okay. Saya type https double dot slash slash seller.shopee.com.my Ah, ha, https seller.shopee.com.my MY. Okey. Tuan puan pergi dekat Google, kalau guna phone pun boleh pergi dekat Google. Okey, pergi dekat Google dan type seller.shopee.com.my. Ah silakan. Untuk sesi hari ini sampai lah petang ni kita akan guna banyak guna phone. Eh banyak guna phone, banyak guna seller center. Okey, kita banyak guna seller center. Okay, kalau dah siap buka seller center, type dan dekat zoom chat supaya saya tahu tuan puan dah pun uh, siap. Hmm. Okay, Puan Aida dah buka seller center. Puan Nurul Fitrah. Oh, Puan Nurul Fitrah. Hmm, macam pernah dengar nama ini. <laughs> uh, mungkin orang lain kot. Ke so, Kak, Fitrah ni? Bukan eh, bukan kot, malai kot. Saya kadang-kadang tu kan bila mengajar kan, eh hey, macam sama je, macam sama je. Ha, ah, betul orang yang sama. Ini harap-harap orang yang lain lah ya. Okey dah eh. Okey, terima kasih puan Siti Fatimah, terima kasih. Okey, puan Fitra orang lain dia kata. Baiklah. Puan Fauzia, terima kasih. Dah siap semua eh, dah buka semua. Okay, Puan Huda pun dah buka seller center Jadi saya akan mulakan share screen okay, Share screen Seller center Okey Tuan-puan Bila kita dapat order ha, Sebelum tu saya rasa saya terlupa Kuzo ada pesan kat saya Belum belajar lagi kan Cara nak proses order kan Cara proses order belum kan ha, Tak apa saya akan pergi one apa orang kata dari masa ke semasa bila dapat order saya akan uh, go through terus belum okey jadi ini contoh eh ya. uh, ini dari sales center kita ada tiga tempat yang kita boleh proses order bila kita dapat order kita kena proses dulu order tersebut apa kenapa kita kena proses order tu tuan puan ha sebab kita nak dapatkan tracking number ingat tuan puan kita menggunakan Shopee supported logistic. Bila kita menggunakan Shopee supported logistic, tracking number automatik generate daripada Shopee. Jadi bila kita dapat order, kita akan kita akan a uh, buat ataupun proses order tersebut. Okey, contoh sebagai contoh dekat screen tuan puan. Ah uh, sekarang ni a uh, bila saya buka seller center Okay, bila saya buka seller center, ini salah satu tempat di mana kita boleh tengok kita dapat order. Yang ini. Ha, dia tulis to process shipment. Okay, to process shipment ni maknanya kita nak proses order kita. Jadi macam mana cara kita nak proses order tu tuan-puan? Saya tekan dekat to process order ni. Okay, kemudian kat tepi ni Okey, tuan puan nampak kat tepi ni dia ada tulis arrange shipment. Jadi kita tekan sahaja dekat bahagian arrange shipment ni. Okey, kemudian I will drop off. Okey, saya pun tekan confirm. Okey, dia apply tracking number. Ha Shopee ni ah ni dia dah pun keluar tuan-puan. Ini kita panggil tracking number. Ha, consignment note ni. Ha ni. Ni kita punya AWB tracking number. Jadi apa yang kita kena buat? Kita print sahaja. Okey, sama ada tuan puan nak tekan dekat print web print waybill dekat sini ataupun okey ataupun uh, mana lagi ni ya. Uh, okey saya pergi dekat home. Okey, kat sini dia tulis 6 kereta kata kalah saya kan daripada semalam lagi kan malam tadi untuk proses proses order pub dapat 16 order so saya tekan dekat bahagian proses shipment nak print kan nak print airway bill ni banyak ni so saya tekan dekat mass shipment okey saya tekan dekat mass shipment ni kemudian saya pilih di sini saya pilih JNT okey satu lagi tuan-puan, bila kita ada banyak order macam tadi ada 16 order dan kita belum proses order tersebut, nanti order tu dia akan keluar kat sini tuan-puan. Ah ha, dia akan keluar kat sini, kat sini, kat sini, kat sini. Ah ha, ni bahagian order to ship. Ah ha, contoh dia macam nilah, konon-kononnya inilah order to ship. Ah ha, dia keluar, saya kena pilih lu JNT. Ah ha, dia keluar semua benda ni. Okey, bila dah keluar semua benda ni, saya tick sahaja dekat sini Nanti dia adalah Kat sini dia buat generate selected document Yang ni untuk kita print Kalau kita process order dia kata arrange drop off Macam tadilah Sama je okay. So kat, macam sekarang ni kan Saya dah boleh terus print dah ni 16-16 parcel ni dah ada dekat Dekat saya So saya boleh terus print benda ni Webill ni Dekat sini kan tuan-puan Dah ada Ni apa ni tracking number, dah ada jenis kurier, dah ada uh, nama penerima. So kita tak payah nak susah-susah tulis balik key in dekat dalam sistem JNT beratur panjang-panjang, tak payah dah. Ha, tak payah. Jadi kita kena buat apa tuan-puan? Kita kena print benda ni, packing barang elok-elok, cantik-cantik. Kalau perlukan bubble wrap, tuan-puan bubble wrap dan masukkan di dalam flyers. Bila dah masukkan dalam flyers, ambil webel ni tampal atas flyers. Dan tuan-tuan pergi dekat JNT, nampak ada bakul hitam, dia tulis VIP lane Shopee. Drop off sahaja di di situ. Ha, bila tuan-tuan dah drop off dekat situ, hmm. Bila tuan-tuan dah drop off dekat situ, balik. Tak payah tak payah bayar. Siapa yang akan bayar ni tuan puan? Ha, siapa yang akan bayar tuan puan rasa? Cost postage tu siapa yang akan bayar? Shopee. Yes, very good puan Masni Zatul. Shopee yang akan yang akan bayar kepada JNT semua tu. Jadi tugas kita adalah proses order, packing barang, hantar barang dekat JNT, settle. Okay Setakat ni tuan puan okey ke? Hmm, setakat ni Proses order Cara nak proses order Okay Jadi Saya share screen sekali lagi Okay Kita nak pergi kepada Okay sebelum kita pergi kepada uh, Teknik marketing yang seterusnya Okay saya nak okay, Saya nak cerita dulu Apa benda yang ada dekat tepi ni Okey, atas ni. Atas ni adalah semua berkaitan dengan shipment. Okey, bila kita tekan dekat sini, contohlah contoh ada ke siapa-siapa yang jual produk yang besar? Contohnya almari ke, TV, eh, TV okey lagi. Almari ke, uh, peti ais ke, mesin basuh ke, ada ke yang jual benda besar macam tu? Besar mana? Besar yang mana berat dia lebih berat daripada lebih daripada 30 kilo ada? Ke tak ada? Okey. Ni uh, khas untuk mereka yang jadi dropship. Ada ke yang jadi dropship dekat dalam ni? Ada siapa-siapa jadi dropship? Ha, kalau kalau segan nak cakap tulis. <laughs> Saya okey aja. Ha hak molek-moleknya bercakap kan? Ha. Dropship tak ada, semua produk sendiri ya. Uh, siapa yang buat dropship siapa yang yang jual barang-barang yang bukan fizikal okey jadi ejen yes ejen pun boleh puan fauzia ada jadi uh, ada yang jadi dropship eh okey yang jadi dropship yang jual barang bukan fizikal barang bukan fizikal ni bermaksud a uh, e book ebook uh, ataupun ebook uh, kad top up Okey Puan Linda, Puan Linda dropship. Yes, very good. Puan Linda, untuk dropship pastikan pastikan tuan puan tanya supplier tu terima tak waybill daripada Shopee. Kalau dia kata terima, okey, tak ada masalah. Tapi kalau dia kata kita tak terima nah, kita tak ada terima itu Shopee punya uh, waybill kita tak terima. Ah, ha, kita post sendiri sahaja. Okey. Jadi kalau kata terjadi begitu, Puan Linda Tu Linda kena apply untuk non SSL. Okey ni. Kena apply benda ni. Mana ni dia tulis ni. Um, ah, ha ni. Non SSL. Apa itu non SSL tuan puan? Non SSL ni adalah kurier yang tidak bekerjasama dengan Shopee. <laughs> Dia bukanlah kurier yang tidak bekerjasama dengan Shopee. Kurier selain daripada yang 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 bekerjasama dengan Shopee tak juga. Selain daripada kurier ni lah tuan-tuan. Ha, dekat Shopee kita ada dua jenis kurier. Yang pertama kita ada non SSL, yang kedua kita ada SSL. SSL adalah Shopee supported logistic. Okay, so, Shopee supported logistic. Uh, apa dah orang panggil term dia saya tak ingat dah. Uh, kurier ni dia uh, dia bekerjasama dengan Shopee lah. Okey, antaranya adalah Citylink, JNT, Ninja Van dan juga DHL. Uh, kita ada empat kurier yang wajib. Uh, kalau tuan-puan semua mesti ada empat ni. Pos laju tuan-puan kena apply. Okey, pos laju tuan-puan kena apply. Ha, yang tak ada dekat Shopee. Ha, dia tak dia bukan tak ada dekat Shopee juga puan. Okey tak apa nanti saya cerita. Ini adalah a uh, kurier uh, delivery partner. Ah ha, kurier yang bekerjasama dengan Shopee. Yang by default empat ni 1 2 3 4. Pos Laju tuan-puan kena kena apply. Jadi dekat sini tuan-puan sebab sekarang ni Shopee dia guna standard delivery jangan onkan lebih daripada satu. Okay, jangan onkan lebih daripada satu. Kalau tuan puan berdegil, oh, teruk masa nurul ni suruh cakap orang degil. Okay. Kalau tuan puan nak juga onkan dua ataupun tiga ataupun kesemuanya, boleh tak ada masalah. Tapi Shopee dia akan arrange shipment tu ikut ikut suka hati dia. Ah, ikut suka hati dia. Katakanlah tuan puan dapat empat order hari ni. Jadi Shopee satu order dia dua order dia hantar dekat JNT, satu order dia hantar DHL, satu order dia hantar Ninja Van. Lokasi pula semua berlainan, satu kat sana, satu kat sini, satu kat non sana. Ha, jadi tuan puan kena pergi ke banyak banyak tempat. Ha, jadi menyusahkan tuan puan. Ha, bukan apa saya cakap ni. Ha, jadi benda yang memudahkan tuan puan adalah pilih salah satu. Macam saya, JNT dekat. Ha, dekat pun tak dekat. Dia dekat tapi sebab jam. <tid> jadi tak dekat mana jugalah. Kan? Ha, jadi saya pilih satu je. JNT. Okay. Uh, kemudian saya scroll ke atas sikit. Kemudian saya kata tadi kita ada satu lagi kurier iaitu non SSL. Okey, non SSL ni dia bukan selain daripada kurier ni tau. Ah ha, dia okey, kita buka dia punya ni dulu. Ah ha, tuan puan tekan dekat here. Okay. ah ha, kita, ah ha, dia ada versi bahasa Melayu lah you all. Ha, kan senang. Okay. Kena, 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 kena. Tuan Puan boleh baca. Okay. Dia kata anda boleh mengajukan permohonan untuk menyediakan saluran selain logistik sokongan Shopee. kalau kita nak gunakan kurier selain daripada kurier yang dinyatakan tadi, kita boleh apply. Ah ha, kita klik di sini yang huruf besar semua ni. Okey nanti bila kata dah diterima dia akan keluar macam ni lah others. Okey untuk others. Okey. So scroll kat bawah sikit lagi. Okey. Siapa yang boleh menghantarkan saluran penghantar lain-lain others. Okey. Dia ada satu, dua, tiga. Yang pertama sekali anda menggunakan penghantaran sendiri. Contoh, tuan-puan menjual produk frozen. Produk frozen boleh post. Tak boleh kan? Jadi untuk kawasan tempat start coach Okey, saya kembali. Saya kembali. Aduh, saya pula tadi. Ha, hilang. Ha, ni ni dah, dah dah kembali dah ya. Puan Huda Okey, tadi saya cerita tadi siapa yang boleh on kan, boleh apply uh, untuk others ni. Yang pertama sekali dia guna penghantaran sendiri. Yang kedua, dia jual produk yang besar. Besar macam mana tuan-puan? Besar macam peti ais, perabot, apa lagi? Uh, katil ke apa kan? Okey, itu kita panggil sebagai barang yang besar ataupun barang segar. Uh, strawberry yang perlu hantar segera. Ha gitu ataupun barang yang mudah rosak. Okey, barang yang mudah rosak atau jenis produk lain yang tidak dapat dipenuhi oleh SSL. Okey, sebabnya SSL ni dia boleh apa dia boleh pos barang maksimum berat dalam 30 kilo. Ha gitu. Anda kategori yang ketiga eh. Anda menjual produk digital seperti tiket voucher yang tak perlu penghantaran fizikal. Contoh jual e-book, jual software. Kena hantar benda tu kan secara fizikal kan. Kita hantar ke email je kalau e-book kan. Ha, so boleh apply untuk others. Okay. Bagi penjual yang terpilih untuk menggunakan saluran penghantaran bukan SSL, pastikan anda mengekalkan standard perkhidmatan yang tinggi. Seperti jumlah pesanan yang konsisten Ulasan memuaskan berkaitan dengan penghantaran bukan SSL, kadar pulangan atau bayaran balik kepada penghantar SSL yang rendah. Maknanya jangan jangan contohlah kos postage tu RM8 kita markup sampai RM12. Ah ha, macam tu. Okey. Ha, dan dan lain-lainlah. Okey. Kalau kita gagal mematuhi syarat-syarat yang ditetapkan oleh Shopee ni, ah kita akan dikeluarkan daripada ah tu akan dikeluarkan daripada kita punya nilah. Kita punya uh, setting, setting tadi. Okay, okay seterusnya Kat mana lagi kita nak? Okey tu yang ni tuan puan boleh baca sendirilah. Okey, mana tadi? Here tadi, sini, di sini tadi. Okey. Bila saya tekan dekat di sini, okey, dia suruh tuan puan masukkan alamat email. Dia suruh tuan puan masukkan nombor telefon. Dia suruh tuan puan masukkan username. Ah kemudian pilih. Katakanlah tuan puan dropship. Tuan puan buat dropship. Siapa nama tu? Uh, supplier dia post guna JNT. Tapi supplier tak guna, tak terima webbing daripada Shopee. Yes, tuan-puan tetap boleh gunakan others. Okay, dan walaupun supplier tu guna JNT, post guna JNT. Ya, yeah, betul. Walaupun supplier tu, post barang tu guna JNT, tuan-puan tetap boleh apply untuk others. Okay, lepas tu ditanyalah. tanyalah. Ha, Bla-bla-bla apa semua tu kan. Okay dia tekan next nanti dia akan bagi tahu thank you lah nanti dia akan beritahu uh, maklumat yang tuan puan berjaya ataupun tidak dekat dalam notification nanti okey dekat bahagian notification nanti okey itu berkenaan dengan uh, pendaftaran sebagai non SSL okey non shopee supported logistik yang ini tuan puan kena create sendiri webbing ingat tuan puan kalau guna non-SSL, webil kita create sendiri, kita bayar sendiri. Masa kita masukkan produk tu, kita key in sendiri. Berapa kos postage untuk barang tersebut. Okay? Boleh ya, tuan-puan? Okay, kalau tak faham, boleh terus tanya. Okay, yang seterusnya. Yang seterusnya adalah my order. My order ni tak ada apa pun. Dia tentang order yang kita dapat. Contoh, saya pergi dekat bagian my order. Ha, kat sini dia beritahu. To ship ada 16. Yang tengah shipping sekarang ni ada 41. Ha, setakat ni dah ada daripada 16 hari bulan 11 sampai 17 hari bulan 10. Saya ada 675 order. Ha, ni lah. Ha, itu dekat bahagian order. Kemudian seterusnya bahagian my product. Okay. My product tuan-puan dah go through semalam kan dekat phone kan. Kita pergi dekat my product untuk apa tuan-puan? Ha, kalau kita pergi dekat my product lah dekat phone tu kita pergi kita nak tengok apa? Siapa ingat? Kozol ajar semalam. Kenapa reason kita pergi dekat bahagian my product? Okey, sebab kita nak tengok yang ni tuan-puan. Kita nak tengok produk yang dah sold out. Ah, jadi bila kita dah tengok produk tu dah sold out, kita boleh pergi dekat dekat mall ni, Ay, bukan dekat mo. kejap sekejap. Dekat sold out. dekat mo. Oh. Dekat oh, sini tak ada. Eh. Kalau dekat phone, bila kita tekan mo, dia ada uh, stock dengan price. Update stock dengan price. Ha, jadi kita boleh pilih update stock and price sahaja. Okay. Kalau kat sini, uh, kita kena tekan dekat edit. Kemudian kita pergilah dekat uh, produk tu kita update lah berapa biji. Ingat tuan-puan kita update stok sahaja. Kita tak update kita tak update harga. Jangan update harga tau. Kalau kata saya terpaksa juga terpaksa naikkan harga ni. Tak boleh dah ni. Okey bila kata tuan-puan jadi yang dropship customer beli kat dia di shopee, customer bayar harga barang dan kos shipping yang kita tetapkan sendiri, betul kan? Yes, betul, Puan Fitra. Dengan syarat, Puan letak uh, apa yang panggil? Dengan syarat, uh, Puan letak kos postage yang betul lah. Hmm. Okay. Kos, alamak, saya tak sempat nak baca. Sekejap. Uh, ha, kos, kos post biasa RM4.60. Eh? Jadi saya tetapkan RM5. Kalau kos postage Puan Fitrah post barang tu RM5. Ah, ha, letak RM5 lah. Kalau macam saya. Bila saya post barang saya, kos postage dia RM9. So saya kena letak RM9 lah dekat situ. Kalau saya post sendiri, saya pergi JNT. Saya post sendiri, saya letak RM9. Uh, sebab JNT charge saya RM9 uh, Tapi kalau tuan puan tanya saya lah kan Kalau kata kita bayar dekat JNT tu RM7 Ataupun RM8 ataupun RM9 Tuan puan janganlah uh, letak kos banyak tu Markup dah sikit Markup untuk apa? Untuk sellotape Untuk uh, flyers uh, Untuk apa lagi? Bubble wrap tu kan semua kos kita Siapa nak bayar benda tu uh, Jadi markup saya siap, siap Cuma dalam Shopee ni kalau siapa yang guna SSL tak boleh nak markup dah lah tuan puan. Sebab memang Shopee bagi banyak tu je. Nanti Shopee dia akan back in dekat Puan Fitra. Uh, harga barang dan juga kos postage tu. Hmm, macam tu. Okay. Jadi ingat ya tuan puan. Saya sambung balik. Uh, kita pergi ke uh, my product untuk tengok produk yang dah yang dah sold out. Uh, so kita nak update stock dekat situ. Okay. Uh, seterusnya. Okay, seterusnya kita ada Okey. Seterusnya kita ada ini. Ah bawah dia. Add new product. Add new product ni apa tuan puan? Okey, katakanlah tuan puan nak tambah produk. Semalam ko jual masukkan produk dengan menggunakan kom uh, telefon kan? Okey. Katakanlah tuan puan nak tambah produk dengan menggunakan laptop. Tekan dekat bahagian add new ni. Ha, nanti masuklah produk name kat sini. Pilih kategori dekat sini. Ha, pilih kat sini. Okay. Okay. Itu bahagian my product. Okay. Oops. Oh dia tertekan. Okey. Kemudian bawah ni lagi kita nak tunjuk ah ni marketing center. Okey, sebelum marketing center saya turun bawah lagi. Bahagian customer, customer chat ke, customer broadcast ke. Broadcast ni bukan semua customer dapat ya tuan puan. Ah bukan bukan maksud saya bukan semua seller dapat. Tuan puan kena apa kena dapat order dulu. Ah kena ada ada uh, kurang dalam 10 order ataupun lebih Baru uh, barulah check broadcast ni tuan puan dapat. Uh, kalau dulu check broadcast ni hanya untuk uh, preferred seller sahaja. Okay. Uh, kemudian kita ada my income. Uh, semalam Kozo dah, dah cerita kan tentang my income. Apa yang ada dekat dalam my income. Ingat tuan puan dalam my income kita ada Ha, uh, ni hari tu ada Ada seorang usahawan dia tanya Dia tanya uh, my income tu apa dia? Apa yang ada dekat dalam my income? Okey. Dalam my income ni saya cerita sekali lagi lah. Uh, dia ada dua benda. Yang pertama sekali adalah to release. Yang kedua dia ada release. Ah ha, ni. Atas ni. Saya clear sekali lagi. Ah ha, ni kan. To release dengan release. Okey. To release ni duit ni belum masuk lagi dekat dalam kita punya seller balance. Release ni duit ni dah masuk dalam kita punya seller balance. Yang release ni maknanya customer dah pun terima, terima barang. Ha, dia dah terima barang, dia dah tekan butang order receive. Yang to receive ni sama ada customer tu dah terima barang tapi belum tekan butang order receive ataupun customer tu belum terima barang ataupun kita sendiri order tu baru masuk malam tadi ataupun hari pagi ni kita belum post lagi barang tersebut. Ha, jadi duit tu duduk dekat masih lagi floating lah to release. Okay. Jadi dekat sini tuan-puan kita nak tengok kita punya income statement, kita nak tengok kita punya ah uh, tax, invoice tax ni kita boleh download dekat tepi ni. Okay sekejap. Ni. ah ha, kita boleh download kita punya ah uh, cukai. Ha, macam saya hari tu saya ada saya tak declare commission daripada Tupperware. Alah kelakar betul lah. Hai. LHDN dia penalty saya. ah ha, berapa persen tak dia punya penalty dia kira. Ah ha, berapa ni kan dia jadi pastikan tuan puan declare lah semua sekali tu. Ah ha, ni Shopee pun dia ada bagi teks boleh download dekat sini. Nak tengok income statement boleh tengok dekat sini. 1 Oktober sampai 31 Oktober berapa kita punya income statement. 8 November hingga 14 November berapa kita punya income statement. 1, 1 1 hingga 7 November boleh tengok dekat sinilah semua sekali kita punya income statement. Ada dekat sini semua. Dekat dalam bahagian my income. Ada my dalam apa nama ni? Dalam seller center je ada yang my income dengan my tax. Kalau tuan puan buka dekat apa? Dekat phone Dia ada ni dua ni je To release dengan release sahaja Dan kita boleh uh, Boleh tengok lah Yang release ni Contoh yang release ni kan Kita boleh tengok uh, Duit yang release uh, Apa bukan duit Apa nama dia ialah uh, duit yang release Daripada 15 hari bulan Sampai 16 hari bulan uh, 307 uh, Ni duit yang release So kita boleh tengok Katakanlah nak tengok dalam um, Pasti geman Namanya pasti geman oh dia keluar sin oh dia tak keluar overall ya kat sini kalau dekat telefon dia keluar terus okey daripada 16 hingga 1618 sampai 16.11 berapa duit yang yang dikeluarkan yang dimasuk. Ha, dia akan tulilah ha dekat dalam sini dia tak tulis ya okey adalah tu pro and cons guna phone dengan guna laptop okey seterusnya my balance Okay. My balance ni adalah seller balance tuan pun. Ha, dekat, dekat telefon dia panggil seller balance. Kita boleh buat pengeluaran duit anytime. Okay. Kalau tuan puan tengok dekat sini ya. Dekat bawah ni kita boleh tengok transaction. Okay. Contoh saya nak tengok uh, transaction daripada 17 sampai 16. Ha, boleh lah. Okay, 17 sampai 16 ni. Okay, kita tengok yang warna biru tu adalah my income. Okay. Yang warna merah tu adalah uh, duit keluar. Ha, jadi kita boleh tengok dekat situ berapa duit masuk, berapa duit keluar. Jumlah duit yang keluar, jumlah duit yang yang masuk. Ah, ha, jadi kita boleh tengok lah kat sini. Oh, kat sini pun kita boleh tengok. Ini secara all eh. Ha, kalau dekat phone dia tengok all macam ni lah. Tapi kat sini kita boleh tengok order income. Ha, duit masuk. Yang mana duit masuk. Okay. Kalau kata tuan-puan meragui dan rajin dan ada masa untuk cek. Ha, lah satu-satu. Oh, kalau saya tak larat nak check ni. Withdrawal kita boleh tengok. Okey, kita dah buat keluar berapa ringgit. So, kita boleh tengok lah dekat sini berapa ringgit yang kita dah buat dah buat keluar. Uh, apa Tarikh dia berapa hari bulan kan. Nah, ni ada dua ni tak masuk lagi dekat dalam akaun saya. Ha, ni. Yang ni complete, yang ni processing. Dua ni ada lagi dalam processing. Uh, refund from order. Okey, tak ada adjustment. Tak ada seller balance payment. ah, ha, yang ni ni kalau saya apa ni? Hmm. Kalau saya ni tuan-puan, saya beli top up. Uh, saya top up untuk ads. ads. ah, ha, saya beli ads. Saya guna duit dalam seller balance, dia akan keluar dekat sini. Eh, bukan. Top up. Ha, tapi memang untuk beli ni lah. Hmm, betul lah. Okay. Itu bahagian seller balance ni bank account payment setting tak ada apa sangat lah. Okay uh, seller mission Korzo dah cerita semalam seller mission Dah ke? Dah ke belum? Uh, kalau kita buat Misi-misi uh, tertentu Kita akan dapat reward Dah okay dah tak payah Preferred seller pun saya rasa confirm dia dah cerita dah Okay jadi apa yang ada dalam telefon Ada juga dekat dalam Dekat dalam uh, Laptop ni uh, Dekat bahagian seller center sorry Dekat bahagian seller center Okey jadi sekarang ni saya nak pergi ke bahagian marketing center. Ha kita nak pergi dekat bahagian marketing center. Di sini tuan puan dah buat voucher. Ha menggunakan phone kan? Ha guna apps dekat phone tu tuan puan dah buat voucher. Tuan puan dah buat discount. Tuan puan juga dah buat follow price. Tiga ni tuan puan dah buat dah semalam. Jadi hari ni Okay, hari ini kita nak belajar lebih lagi. Ingat tuan-puan, teknik marketing yang pertama yang tuan-puan belajar adalah secara organik. Iaitu blast ke grup WhatsApp. Bila tuan-puan masukkan produk dekat dalam kedai Shopee, kita uh, apa kita akan minta tuan-puan blast ke dalam grup group kita sendiri. Kan? Okay, so itu adalah teknik marketing yang pertama. Teknik marketing yang kedua adalah bump now. Ingat tuan-puan formula untuk BAM now. 9, 12, 4, 9. Eh, 8. Sorry. 8, 12, 4, 8. Ataupun 9, 1, 5, 9. Dua formula tu. Okay. Apa apa uh, fungsi formula tu? Itu adalah masa. 9 pagi, 12 tengah hari, satu petang ah ha, itu adalah masa masa untuk kita bump. Okey. Teknik marketing yang ketiga adalah voucher, teknik marketing yang keempat adalah discount dan teknik marketing yang kelima yang tuan-puan dah pun belajar adalah follow price. Jadi sekarang ni saya nak cerita uh, teknik marketing yang keenam. Ha apa dia tuan-puan? Bundle bundle deal. Dia ada bundle deal dan juga add on deal. Saya bagi tahu dekat tuan puan terus bundle deal dengan add on deal ni tujuan dia. Tujuan dia untuk apa? Untuk aa, customer repeat order. Ah bukan silap ah. Bukan customer repeat order. Untuk customer beli lebih daripada satu barang dekat dalam kedai kita. Ah itu yang betul tujuan bundle deal dengan add on deal supaya pelanggan beli lebih daripada satu dekat kedai kita. Macam mana cara dia tuan puan? Okey. Macam mana cara dia? Okey. Ya. Yeah. Okey. Cara dia jom kita tekan dekat bahagian bundle deal ni. Okey, ini adalah bundle deal. Okey, ini adalah bundle deal. Okey. Jadi step macam saya beritahu tadi, bundle deal ni fungsi dia adalah untuk menarik lebih daripada pembeli ni beli lebih daripada satu barang dekat kedai kita. Jadi tuan-puan, cara dia kita kena tekan crate terlebih dahulu. Ha, sama aje. Semalam tuan-puan buat diskaun kan? Ha, dia akan tekan create new discount. Tuan puan buat voucher, create new voucher. Tuan puan buat follow price, create new follow price. Sama. Ha, cuma dekat dalam create bundle deal, dia buat create sahaja. Ha, pokok pangkalnya create lah. Ha, buat dia kata. So kita tekan dekat create. Okey, ingat ya tuan-puan, apa-apa saja bila kita sebut tentang nama, tuan-puan letaklah nama apa pun tak apa sebab nama tu adalah untuk pengetahuan kita sahaja. Jadi pelanggan, pembeli dia tak nampak. Dia tak nampak kita bagi nama apa untuk bundle deal ni. Okay, jadi kat sini saya letaklah nama bundle ni saya suka guna kedai satu lagi sebabnya kedai ni dia banyak stok produk. Hmm. Bundle. Date. Okay so saya tekan create. Okay bundle name, nama bundle. Ah, saya buatlah set botol. Nak start bila? Bundle period. Nak start bila? nak berakhir bila? Tuan-puan boleh buat bundle deal ni dalam masa satu jam. Ataupun tuan-puan nak buat bundle deal ni dalam masa tiga bulan pun boleh. Okay. Okay. Bila dah setkan tarikh, nak start bila, nak berakhir bila, dia akan tanya. Sama macam kita buat voucher. Okay? Kalau voucher dia ada voucher type kan. Dia ada percentage. Dia ada amount discount. Dengan dia ada coin kalau, uh, kalau voucher. Tapi dekat dalam bundle type dia tak ada coin. Dia ada special bundle price. So dari segi percentage kita bagi tahu siap-siap. Beli tiga dapat discount 10%. Contoh. Okay. Ataupun beli tiga dapat diskaun RM5. Ataupun special bundle price. Beli tiga RM100. Okay. Itu dia punya jenis bundle. Okay. Contoh saya ambil percentage discount. Okay purchase limit. Okay, purchase limit ni macam ni. Contoh, kalau saya buat dekat situ. okey. Contoh, eh, saya, saya lukis sikit. Okay. Katakanlah ya tuan-puan, katakanlah dekat sini saya buat purchase limit tiga. dua uh, lah dua. Purchase limit dua. Okay. Ada orang dia beli dekat sini. Dekat sini dia beli. Ha, sini pun dia beli juga barang. Okay. Dekat sini pun dia beli juga barang. Ha, dia beli enam barang dekat kedai kita. Tapi dekat sini kita buat purchase limit dua. Purchase limit ni untuk bundle. Bundle ini bundle A. Ini bundle B. Ini bundle C. Ha, ada tiga bundle. So kat sini kita kata purchase limit dua bundle sahaja. Jadi bundle A dengan bundle B sahaja yang akan dapat diskaun 10%. Bundle C tak dapat. Kenapa tak dapat tuan-puan? Ha, kenapa tak dapat? Sebab di sini kita dah setkan purchase limit dua bundle. Sebab itulah yang dapat bundle A. Oops. Sebab itulah yang dapat bundle A dengan bundle B sahaja. Ha, bundle C tak dapat dah. Okay. Ha, clear ya tuan-tuan bahagian purchase limit ni. Ha. Jadi kalau clear saya nak clear drawing yang ini. Okey kita kena masukkan produk Bandar deal ni bukan semua produk dekat dalam kedai kita tuan puan Barang-barang terpilih sahaja Okey so kita tekan dekat add product Kita tengok apakah barang-barang terpilih tersebut Okey Contoh saya kata satu Dua Tiga Empat Lima Enam Tujuh. Okey, saya pun tekan confirm. Okey. Ha, ini antara tujuh barang yang pelanggan boleh pilih ataupun ha, boleh pilih lah untuk beli untuk bundle deal tersebut. So, saya pun tekan lah confirm. Back to list page. Dah siap saya punya bundle deal. Ha, gitu. Tu je lah cara nak buat benda dia tuan-puan. Sangat-sangat mudah. Okay. Ha. Ada soalan setakat ni tuan-puan? Ada soalan? Tak ada? Ha, setakat ni okey ya? Eh. Jelas ya semua? Alamak, jelas ke tidak ni? ha, <laughs> ah, jelas. Okey, terima kasih Puan Fitra. Ha, ah, dia beritahu jelas. Hak lain? Jelas. Okey. Terima kasih Puan Huda. Ha, ah, Okey. Jadi, saya akan share screen balik. Dan saya akan pergi kepada ah, teknik marketing yang keenam. 6 ha, ah, Teknik marketing yang keenam. 6 Ya. Okey. Terima kasih Puan Aida. Okey, jadi kita akan sambung kepada teknik marketing yang seterusnya adalah bahagian add-on deal. Okey, bahagian add-on deal. Tuan-puan, saya tak suruh tuan-puan buat tau yang bahagian uh, bandar bundle deal dengan add-on deal ni sebab bundle deal dan juga add-on deal dia memerlukan produk yang banyak. Okey, tuan-tuan dengar suara saya? Ha, tadi dia keluar notification. Dia kata your internet connection not stable. <laughs> Okey. So, mana lebih daripada 10? Okey, lebih daripada 10. Ha, suara jelas. Ha, masih lagi sekat-sekat dekat ni Zatul. <laughs> okay. Kalau dalam like, tuan-puan tu ada enam produk. Saya bagi contohlah enam produk. Enam produk ni tuan-puan buat voucher. Boleh guna untuk voucher. Enam produk ni tuan-puan boleh gunakan untuk tuan-puan dah gunakan untuk diskaun. Takkan enam produk ni tuan-puan nak gunakan untuk bandar deal. Takkan enam produk ni juga tuan-puan nak gunakan untuk add on deal. Ha bila dah banyak sangat tuan-puan saya dia redundant. Ah ha, kalau dulu dia tak boleh kalau kita pakai diskaun diskaun boleh combine dengan ataupun diskaun boleh combine dengan full price. Sekarang ni Shopee bagi Bertindan. Dia bagi voucher voucher yang bertindan Ah ha, jadi kita perlulah sebagai seller kita perlu berhati-hati. Esok esok saya akan bagi tips kepada tuan-puan macam mana supaya kita di ha, bila kita gunakan teknik-teknik marketing ni kita boleh apa ni? Uh, ha, esok saya akan bagi teknik-teknik dia. Okay. Uh, yang seterusnya adalah add on deal. Okay, sama juga konsep dia. Add on deal dengan bandar deal kita nak ajak orang beli lebih daripada satu produk dekat dalam kedai kita. Jadi tuan-puan, step dia yang pertama. Ha, sebab add on deal ni dia istimewa sikit apa dia yang istimewa tu? Ha jom kita tengok surprise dia. Okay tapi nak nak surprise tu kena tekan dulu crate ni. Ha so, saya saya tekan dulu dekat crate. Ha dia pun keluarlah surprise. <handwriting> okay surprise ni tuan puan dia ada dua. Dekat dalam add on deal ni dia ada dua. Yang pertama sekali dia ada add on discount. Yang kedua dia ada Give with minimum spend. Maknanya kita ada dua option dekat sini. Sama ada kita nak buat add on discount ataupun kita nak buat give with minimum spend. Okay. Ada tak siapa-siapa yang jual produk buy two free one? Buy three free one? Jual perfume ke? Ada tak? Tak ada ya? Beli combo percuma ball. Okey, beli combo percuma ball. Boleh? Okey, yang Puan Fitra nanti dulu. Saya buat buy one free one tapi ah, tapi apa tu? <laughs> Dia ada tapi. Dia tak sambung tapi tu. Okey. Buy one free one. Pixel 3 SL. Jual apa tu Pixel 3 SL? Oh, bukan produk yang sama. Okay. Yang produk yang sama tak ada eh? Okay. Kalau tak ada, tak, uh, tak payah ajar. Uh, okay. Tak apalah. Ini, ini just bagi idea lah. Contohlah, yeah. Contoh lah uh, ya. Contoh. contohnya, uh, cik Pixel 3 XL ni, dia buat beli satu percuma satu. Sebab yang pertama tu mahal sikit, yang free tu murah. Ah memanglah biasalah tu kan. Okey tak apalah saya bagi contoh lah ya, saya bagi contoh. Katakanlah tuan puan nak buat buy two free one. Produk yang sama. Okey, produk yang sama ni ha. Beli satu, beli dua balang percuma satu balang. Balang yang sama, saiz yang sama. Okey, apa yang tuan puan kena buat? Mula-mula kalau terjadi macam tu eh. Mula-mula tuan-puan kena masukkan produk ni dekat dalam Shopee. Aa, jual harga biasa lah macam tuan-puan selalu jual tu. Kemudian tuan-puan kena masukkan produk yang sama tapi gambar yang berlainan. Produk yang sama tapi guna gambar yang berlainan. Harga. Harga buat mahal sikit. Ha, supaya orang tak belilah yang ni. Sebab yang ni ni kita nak jadikan dia sebagai free gift. Ah, ha, sebagai free gift. Jadi dekat sini, okay, saya buat contoh ya. Saya pilih gift with minimum spend. Okay. Buy two free one. Okay. Add on the period. Oh tadi saya dah buat ni kan tadi. Okay tak apa. Contoh. Give rule. Syarat nak dapat hadiah katakanlah satu balang ni lima puluh ringgit. Satu balang ni lima puluh ringgit. Jadi kita bagi syarat dekat dia beli dua percuma satu. Kalau dua balang berapa ringgit tuan puan? Satu balang lima puluh ringgit. Dua balang seratus ringgit. Ha. Lepas tu dapat satu hadiah. Saya pun tekan save. Okay dia suruh kita masukkan main product. Produk apa yang orang kena beli cukup RM100 barulah dia akan dapat hadiah. Okey. Main product dia kena beli benda ni kan. Ah ha, contohnya benda ni ni adalah ha, saya, saya, Eko. Ada lagi tak? Okay ada. Contoh ini produk dia. Ah ha, contoh ni lah produk kerepek tu kan. Okey, eco bottle 2 liter, Satu biji RM50. So kalau dia beli 2 biji harga dia RM100. Okey, so saya pun tekan save. Kemudian add gift. Gift tu kena duduk dekat dalam kedai kita sebab itulah tadi, kawan-kawan, saya kata kena masukkan dua kali produk yang sama tapi kena gunakan gambar yang gambar yang berbeza. Okey, sebagai contoh lah dia tak aku ah, ni ha. Dia. Tapi kenapa harga 38? Hmm. Harga dia sepatutnya 50 eh. 50. Lah patutnya lagi mahal lah kan. Okay saya pun tekan confirm. Ha, dia akan. Ini produk yang sama tau. Produk yang sama. Tapi warna dia berbeza. Kita kan kita kena letak gambar yang berbeza kan. Okay produk yang sama. Buy two free one. So saya pun tekan lah save. Okay dah siap save tekan lah. Confirm. Go to list page. Ni dia tulis upcoming. Ha ni akan datang. Ha gitu. Buy two free one produk yang sama. Okey. Sekarang ni dapat tak tuan puan? Macam mana eh kaedah gambaran dia kalau nak buat uh, harga uh, produk yang sama. Ya yeah, free gift dia tu produk yang sama. Buy two free free one. Okey. Yang seterusnya. Okey, yang seterusnya. Ah ha, ni yang tuan puan semua macam ah uh, puan Fitrah nak buat kan? Okey. Give with minimum spend. Okey. Ah ha, okey puan Fitrah. Ah ha, puan Fitrah, harga produk tu apa dia berapa ringgit? Ah ha, beli combo. Combo tu apa dia? Berapa ringgit combo tu? Beli satu combo. Buy combo Jeffrey Choco. Choco apa tadi? Choco jar. Hmm. Uh, combo 3 pack RM42. Choco ball. Okey, Choco ball. Okey. Combo 3 pack RM43. Okey, RM43. Tulis kat sini RM43. Dapat satu hadiah. Okey, saya pun tekan save. Main product ah ambil lah yang combo tadi tu. Ah, contohnya inilah dia punya combo. Ini dia punya combo RM43. Okey, save. Maknanya orang tu kena beli yang combo ni je, dia tak boleh campur dengan barang lain. Okey, kemudian add gift product. Ah contohnya ini Choco Ball. Ha. Ah, ini Choco Ball contoh dia. Ah so kita pun tekan save. Bila dah tekan save, kita pun tekan confirm siap puan fitrah punya free gift ha gitu itu kalau tuan-puan nak buat specific produk okey nak buat untuk specific produk wah senang memang senang katakanlah ha, satu teknik lagi saya cancel dulu okey katakanlah give with minimum spend lagi ha, saya nak buat pembelian pembelian by RM150. Okay. Uh, sampai 30 hari bulan. Okay, saya kata gift rule dia. Dia kena beli barang dekat kedai saya sebanyak RM150 dan dia akan dapat satu hadiah. Saya pun tekan save. Apakah produk-produk tersebut tuan-tuan? Saya tekan dekat main product, Admin main product. So, saya pilih semua sekali. Semua produk yang ada dekat dalam kedai saya. Maknanya, apa-apa produk yang dia beli dekat dalam kedai saya ni, cukup RM150, dia akan dapat hadiah. Haa, gitu. Okey. Ha, sebab banyak kan lambat sikit lah dia masuk. Okey. Ni ha, 1 sampai 10. Saya pun tekan save. Ingat tuan-puan, mana-mana produk yang customer beli cukup RM150, dia akan dapat hadiah. Apa hadiah dia? Saya pun tekan kat sini, hadiah dia. Saya pun cari, saya tak sini, back. Alamak, Okey, back. Back. Saya pun tekan confirm. Okey, saya scroll bawah sikit, yang ni saya matikan, saya nak pilih back ni saja. Saya pun tekan save. Okey, dah siap saya pun tekan confirm. Okey, kat sini tuan puan tengok ya. Customer dia boleh beli mana-mana barang. Ada 46 barang dekat dalam kedai saya. Mana-mana barang sah cukup RM150 dia akan dapat satu satu hadiah beg. Ah, yang ni yang ramai orang buat tuan puan. Okey, yang ini yang ramai orang buat. Jadi tuan puan pun boleh buat yang ni. Ha, cik Pisel, cik Pisel tadi boleh buat lah ha, Nak buat yang jenis macam mana Nak buat yang jenis combo apa, Cokobar ke Nak buat yang buy 150 ke Nak buat buy 2 free 1 ke, boleh Mana-mana pun, boleh Okay, jelas Jelas tuan-puan, berkenaan dengan free gift ha, Free gift Ah, ha, jelas. Okey, jelas. Terima kasih puan ketuan. puan puan Maron, puan Fitra, puan Masniza tu, puan Aida. Okey. Jelas ya? Terima kasih. Jadi saya akan cerita pula. Yang satu lagi banyak cerita. Okey. ah Terima kasih puan Fauzia. Okey, sekarang saya nak cerita yang satu lagi, yang bahagian add-on product. Add-on product tu apa tuan puan Add-on produk ni dia macam purchase wave purchase. Ah ha, tuan Puan pernah tak pergi dekat supermarket? Ha pernah pergi supermarket ah ha, lepas tu dekat market tu ala apa Tunas Manja tu mesti ada. Terima kasih. Kat Tunas Manja tu mesti dia ada uh, buat pembelian RM150 dapat beli sabun dengan harga RM5, dapat beli minyak dengan harga RM15. Pernah tak tengok macam tu tuan Puan dekat pasar raya. Ha, dekat tunah manja ke, ada dekat koboi ke. Lama dah tak pergi sana. Apa dah satu lagi? Uh, Eng Hong. Ada lagi ke Eng Hong? <laughs> Eng Hong. <laughs> Eng Hong banyak kat Kuantan. Ah, ha, kat Kuantan ya. Ah, ha, Eng Hong banyak kan? Ha. Saya dulu dulu Eng Hong ada satu je. Masa zaman saya membesar dekat Kuantan dulu. <laughs> kita sama. Aduh, kelakar lah masa raya dulu. sekarang tak ada dah. Kita sama dah jadi Maybank lah. <laughs> okay. Saya dulu duduk Kuantan. Saya membesar dekat Kuantan daripada saya 4 tahun sampai dah jam 4. lepas tu saya pindah ke Kelater. bertemu jodoh dengan Kozul. <laughs> ha, lepas tu uh, saya bekerja di DRB Highcom University Pekan. Ah, ha, sempat beli rumah pula tu. La ilaha illallah. Lepas tu pindah pula dekat Kelang. Hmm, tinggal say bye-bye je kat rumah tu. Okay. Saja selingan. Takut gantuk. <laughs> okay eh. Jadi saya sambung balik. Sambung share screen balik. Okay. Sekarang kita nak pergi dekat bahagian add on deal. Add on deal ni tuan-puan sebenarnya adalah purchase with purchase. Ha, purchase with purchase Ataupun macam kita pergi KFC lah Beli uh, snack plate Dapat beli side-side dia yang Dengan harga yang lebih murah ah ha, Lebih kurang macam tu lah okay, Jadi bila dia suruh masuk Add on discount name uh, Add on discount name Letaklah nama apa pun tak apa ya tuan-puan Sebab ni untuk pengetahuan kita sahaja. Jadi saya letaklah uh, Discount name ni hmm. Okay uh, Saya letak uh, ke barang? Okay RM80 ke atas. Cewah RM80 ke atas. Okay Add on deal period. Nak start Bila? Nak berakhir bila? Okay. Contoh saya buat berakhir pada Hujung bulan ni Add on product purchase limit. Okay, contoh eh, contoh. Okay. Um, uh, contoh-contoh sikit. Okay. Uh, saya bagi uh, satu, dua, tiga, empat, lima. Lima item, main item. Okay, katakanlah tuan-puan beli salah satu daripada item ni. Okay, kemudian tuan-puan dapat beli add-on produk. Ini add-on produk yang bulat-bulat ni. Okay, add-on produk, add-on produk, add-on produk. Ada berapa ni? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Tuan-puan, customer beli salah satu dari produk ini, dia dapat beli berapa add-on produk? Dia dapat beli satu je ke? Oh, semula. Dia dapat beli satu je ke? ataupun dapat beli dua ataupun dapat beli tiga ataupun dapat beli empat ataupun dapat beli lima ataupun dapat beli enam ataupun dapat beli tujuh ataupun dapat beli semua. Ha, jadi customer beli satu je tau tuan puan. Customer beli satu sahaja. Ha, beli sama ada dia beli yang ini. Sama ada dia beli yang ini, yang ini, yang ini, yang ini, yang ini ataupun yang ini. Okey. Kalau dia beli tiga, dia tetap dapat beli satu. Ha, gitu. Jadi kat sini kita setkan berapa customer tu dapat beli add-on punya order. Add-on punya produk ni. So kita letak kat sini tiga. Maknanya customer tu hanya boleh beli ha, beli berapa? Beli tiga je lah. Ha, contohnya dia beli hak ni satu, hak ni satu, hak ni satu. Dah. Yang keempat dia nak beli, dah tak boleh. Okay. Itu maksud add-on produk purchase limit. Okay, so saya clear drawing. Okay. Saya pun tekan save. Dah tetapkan dia punya syarat-syarat dia. Dia tanya. Apakah main produk tu? Okay. Jadi saya akan cari main produk yang harga dia mahal-mahal. Ha, Supaya berbaloi lah tuan puan. Janganlah kita duk cari produk yang harga sepuluh ringgit. Lepas tu nak bagi add-on produk pula. Aduh. hai. Carilah yang mahal sikit kan. Ha, cari mahal pun satu kerja juga saya ni. Okey. Hmm, ha, ah, ni ha. Okey ada yang mahal ni. Okey ada lagi. Uh, saya nak enam. wah benda yang sama ke ni saya letak ni. Hmm. Boleh lah ni pun. Tak payah saya cari. Okey. Ah ha, ni ada ni mahal banyak ni. Okey, sembilan produk saya pilih. Kita boleh buat banyak, 100 produk tapi saya buat sembilan je. Okey, katakanlah customer tu beli salah satu daripada produk ini. Ah ha, ni produk yang sama ni, buang dululah. Okey, beli uh, apa? Apa tadi? Ha. <laughs> beli salah satu daripada produk ini. Okey, saya tekan save dia dapat beli produk mana yang dengan harga murah tu ah ha, saya pun saya pun bagilah ha, dia beli produk ini dia beli produk ini dia beli produk ini ah ha, scroll bawah lagi bawah tiga kan ini ini ah ha, baru lima ataupun produk ini ah ha, bagi saya bagi enam pilihan Okay, saya bagi enam pilihan. Okey. Uh, jadi enam pilihan ni pula kita kena bagi diskaun dekat dia. Ah, uh, sekarang purchase by purchase. Ah, uh, beli barang item utama kemudian dia dapat beli dengan harga yang lagi murah. Jadi contohlah yang ini, yang ini kita nak bagi dia 10% off. Yang ni kita nak bagi 15%. Yang ni kita nak bagi 20%. Eh banyaknya. Yang ni nak bagi 15%. Okey. Dah letak harga baru kan? Ha, jangan lupa on kan. Ha, ni kena on ni tuan-tuan. Ha, hijau kan. Okey hijau kan. Hijau kan. Oh ni harga belum ubah. 10%, 10%. 10%. 10%. Okay, saya on kan. Alah, halah halah dia duduk tepi ni lah pula budak kecil ni okey sementara 100% 10% aman tolong cakap adik 10% okey dah siap saya tekan save Okay, dah siap? Saya pun tekan confirm. Okay, siap. Go to list page. Okay, go to list page. Okay, kat sini syarat dia, syarat dia adalah beli lah apa ni beli salah satu daripada produk ni main produk ni ada ada berapa tadi sembilan eh sembilan produk dan dia dapat add on apa add on beli barang add on produk ni dengan harga yang lebih murah. Ah ha, macam tu bahagian add on deal. Siapa faham? Ha taip faham. Ha tahu cara nak buat dan juga tahu konsep add on deal tu macam mana? Okey, Puan Fitrah faham. Uh, saya nak tanya siapa yang memang dah lama buka kedai dekat Shopee? Uh, sebab saya dalam banyak-banyak teknik ni yang mana lebih senang untuk menambat hati customer. Okey. Yang ni saya pergi petang ni boleh Tuan Nur Haisham. Uh, sebab yang ni ni kita kena uh, tengok dia punya business insight kita kena pandai baca data. Okey. Uh, kalau tuan puan tanya saya ya, saya ni bercerita banyak bercerita uh, based on saya punya pengalaman ya. Lama buka dah Shopee tapi jarang godek baru ni join kelas dapat tahu. Okey. <laughs> um saya uh, saya dengan Shopee daripada 2019 tapi saya buka kedai Shopee bukan niat saya nak berniaga, tidak. Saya buka kedai Shopee sebab member saya ada kedai Shopee. Tak nak kalah. <laughs> tak nak kalah tuan-puan. Dan sampailah satu tahap 2019 tu saya buka kedai dalam bulan 4. Dapatlah satu satu bulan. Tuan-puan, satu bulan eh. Bukan satu hari tau. Satu bulan dapatlah satu order, dua order, tiga order. <laughs> okay tu bulan pertama. Bulan pertama satu order, bulan kedua naik tiga order, bulan keempat ah dia bertambah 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 sampailah sekarang. Saya start cuba jual Shopee bulan 2 2021. Sebelum tu beli kat Shopee pun tak. Wow. Okay. Okay lah tu. Ah, tak payah duk perhabis duit dekat Shopee. Sik baik dia baru bertahu. Kalau dia tahu daripada sebelum ni lagi. <laughs> cenuh duk perhabis duit dekat Shopee. Okay. Ah, kemudian saya ni ah, Sampailah bulan 6 saya diuji. Ah ha, saya diuji uh, dengan satu penyakit penyakit buatan orang. Ah ha, buatan siapa? Buatan lelaki sendiri. <laughs> saya bersalin, bersalin pula mengandung anak yang kelima tanpa dijangka. Aduh, macam mana boleh terbabas tu kan? Okay saya stop share dulu. Dan start daripada situ tuan puan saya tak boleh apa saya tak boleh nak bangun saya tak apa saya alahan teruk memang saya terbaring je dekat atas katil jadi saya ni saya masa tu saya jual tapoe ha, saya jual produk tapoe uh, saya memang tak leh nak buat apa saya tak leh nak berniaga tapoe saya ni pula jenis orang yang saya serius dalam perniagaan saya ha, saya serius dalam perniagaan saya uh, saya masa tu dah five star director saya memang pergi trip, pergi trip dekat Ho Chi Minh, pergi trip Cambodia 2 tahun. Ah 3 tahun saya dengan Tapoe, 2 tahun tu saya dapat pergi trip lah. Okey, kemudian saya mana lagi? kemudian saya tak boleh nak berniaga tu saya start lah, saya mulalah serius dengan Shopee. Okey saya buatlah dulu diskaun Saya belajar sendiri tuan puan Saya tak ada attend kelas uh, Lepas tu Kozo dia adalah uh, Sebab dia kan memang Daripada dulu daripada bina trading So adalah uh, Mdek bagi uh, Apa e-book Shopee Dia so baca sendiri Ambil lah ni ha Shopee Baca sendiri Aku nak pergi kelas dia tak bagi <laughs> Okey Bacalah sendiri Baca sendiri pun tak apa-apa nak rajin juga Saya nak baca Tapi saya banyak godek-godek sendiri jadi hasil daripada saya godek-godek saya buatlah discount, saya buat add on day bundle semua saya buat tuan-tuan. Okey dan uh, yang sampailah satu tahap pada bulan Lapan ke bulan sembilan macam tu saya try buat ads Ah, saya belajar buat ads Lepas tu dengan bangganya saya cakap dekat Kozul. Bang, dah buat ads dia kata, mmm, okey lah. Orang lelaki biasalah kan tak ada perasaan. <laughs> hmm, okey lah. Berapa ringgit buat ads Uh, banyak juga Berapa ringgit? Buat RM20 Saya kata RM20 RM20 sehari Dia tanya Eh tak adalah RM20 5 hari Kita pula bangga <laughs> Kita bangga Jimat tu RM20 5 hari Lepas tu tuan-tuan tau Dia cakap apa kata saya Kau dekutnya buat X apa RM20 tu ada hasil ke tidak Weh kena marah pula <laughs> okay. Lepas tu saya pun macam Hmm dia bolehlah kata sikit Aku yang buat keluar duit Bukan dia yang buat keluar duit Okay jadi saya pun macam Saya try lah Saya try and error Saya buat keyword ads Masa tu um, Discovery ads Baru bermula Ujung-ujung bulat Ujung-ujung tahun dah masa tu Discovery ads Shopee baru perkenalkan Discovery Dan kemuncaknya Pada 10 hari bulan 10 2019 Masa tu event Yang dia buat masa tu Shopee pun baru bermula nak buat event-event ni kan. Event-event ha, satu-satu, -event event satu satu event tiga-tiga ni. Saya saya tengok pada sepuluh-sepuluh sebelum tidur tak ada order. So saya bangun tidur, saya tengok ada sepuluh order kat kedai saya. So, saya rasa macam, wow. Ha, barulah tercelik mata. Terbeliak mata tu. Ha, sampailah saya bulan dua belas tak silap saya, sudah dapat status preferred seller. Ha, sejak pada tu saya selalu boost. Ha, dulu nama dia boost. Boost now. Bukan bump bam ni tahun ni rasanya dia baru tukar ha, tahun ni. Jadi apa-apa saja yang saya buat dekat Shopee tu saya banyak try and error. Ha, saya jual orang kata, orang kata saya buka kedai lama saya buka kedai orang kata. Orang kata dia kata Master Nurul boleh lah dah lama buka kedai 2019 boleh lah dapat sale. Okey saya buka kedai baru. Saya guna nombor anak saya. So saya buka kedai baru alhamdulillah ada sale juga. Jadi tak menantangan pula seorang ni. Jadi tak menang tangan tu satu nak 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 edit stok kerja edit situ kerja edit sini kan pening ha, lepas tu uh, orang kata ah buat macam ni boleh lah buka kedai kedua guna produk tapau etapau memang orang cari ha, saya buka kedai yang ketiga kedai ketiga saya jual apa tuan tu, saya jual telukong ha, alhamdulillah lah telukong saya tu saya baru buka kedai bulan 8 hari tu akhir tengah akhir ke tengah-tengah bulan 8 dah lepas tu bulan 9 saya start Um, saya tengok siapa tak ada order ni bulan 8 ni awal bulan 9 pun tak ada order dan saya mulakan satu teknik teknik apa tuan puan teknik membeli di kedai sendiri ha tuan puan nak guna teknik ni tuan puan jangan ikut dan je nah ha, kena ada ilmu juga kena tahu juga tuan puan, kalau guna nak beli dekat kedai sendiri kena guna kita punya jangan berkongsi wifi yang sama guna data plan masing-masing. Ah -masing. ha, sebab Shopee dia boleh detect benda tu. Ha, jadi hatu kena hati-hatilah. Okey. Jadi saya pun uh, buat teknik tu, buat teknik tu awal-awal saya buat teknik tu dulu. Sampailah akhir bulan 10. Ah uh, masa PEDE tu. Start daripada PD tu sampailah sekarang alhamdulillah. Bukan bulan 10 bulan 9. Ha, dari start daripada PD 2015 sampai lah sekarang alhamdulillah kedai Shopee saya hari-hari ada ada order yang orang kata okay lah banyak juga. Ada yang kadang banyak kan tak banyak biasa tu. Kadang tiga, kadang 10. Ha gitu. Yang sebelah-sebelah tu dapatlah 36 order. 10-10 pun dapat 30 lebih order satu hari tu. Alhamdulillah. Jadi uh, tuan tuan apa tadi? Uh, kita boleh tengok. Kita boleh tengok teknik yang terbaik. Nanti saya akan ajar, bukan ajar, saya akan tunjuk dekat tuan-puan macam mana cara kita nak baca data. Ha, jadi, dan daripada situ kita tahu, orang beli guna ads banyak ke, orang beli guna voucher banyak ke, orang beli guna follow price banyak ke, orang beli guna diskaun banyak ke. Ha, tapi saya, saya tunjuk untuk kedai saya dululah. Okay? Contoh untuk kedai saya dulu. Okay. Jadi sekarang dah pukul 12.50. Boleh kita berhenti berehat dulu? Ha. Boleh kita berhenti berehat? Dan kita masuk balik pukul 12. Eh, 12. Pukul 2. Dua setengah, perut dah lapar. Ha, perut dah lapar. Anak sebelah kanan ni, Masya Allah, tak nampak rupa masuk dua setengah ya, eh uh, sorry master nurah tu masuk ah dua ya dua ya betul puan azina ha hak tu nak pergi sekolah hak tu tak pergi sekolah bangun <coughs> lambat aku pening biasalah <laughs> <laughs> yes, tu ah okey okey kita masuk ke dua setengah ya puan azina ah okey okey Okey, terima kasih tuan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa nanti. Bye. Beep, <laughs> beep. Hm? Tunggu depan tu. Semayang pula. Kan dia balik. Nak pakai Dah Adik tak nasi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-puan selamat kembali semua Okey adakah tuan-puan bersama dengan saya sekarang Kalau dah pun masuk Dewan Zoom Tolong type in ah, Okey Kita ada Puan Nur Hasnida Puan Masmi Zatul Puan uh, Fitrah Okey terima kasih Puan Aida oh. Orang yang sama ke SN Fitrah dengan Nurul Fitrah Orang sama ke orang lain-lain Tuan Haisham Puan Linda, Puan Huda. Okey, terima kasih tu uh... Insta. Hmm, okey. Uh, bukan bukan lain. <laughs> okey. Lain eh? Baiklah orang lain. Ha sekutlah nama sama kan? Ha. In Puan Siti Fatimah, terima kasih di atas respon yang diberikan oleh tuan-puan. Okey, tanpa membuang masa, Uh, tadi comot-comot sikit Makan dengan cepat Dalam masa lima minit Makanan baru sampai Lambat biasalah Lunch hour kan hmm, Dia lambat sampai makanan tu Food delivery je saya tuan puan ah okay. uh, Hai uh, puan Ros Sakinah Okey Terima kasih Jadi tanpa membuang masa Saya nak sambung balik Pertanyaan daripada Daripada Tuan Nur Haisham uh, Tuan Nur Haisham tadi dia tanya dalam banyak-banyak marketing tools tadi tu yang mana yang paling efektif sekali? Okey. Yang paling efektif kita nak tahu efektif ke tidak kita kena buat dulu. Kita kena buat lepas tu kita kena baca data kita. daripada data kita tu kita tahu yang mana satu yang paling yang paling orang kata paling baguslah. Okey. Jadi saya akan mulakan share screen. Hmm. Sempat juga update stock tadi. ¿Qué? Okay. okay, untuk kita tengok data daripada hasil daripada kita punya marketing tools yang kita gunakan tak kira lah yang percuma ataupun yang yang berbayar. Sepatutnya saya, bagi, saya pergi benda ni ni esok tapi memandangkan ada yang dah bertanya so saya go through je lah ya. Okay, kita kena tengok dekat bahagian dan uh, business insight. Okey kita tengok dekat dalam business insight. Okey dekat business insight ni tuan puan okey ini dia punya dashboard lah. Dashboard kita tengok ha uh, dia sedang loading. Uh, cuaca dekat tempat tuan puan macam mana ya dekat tempat saya ni dia dah start uh, hujan dah sekejap hujan rintik-rintik air bergelora. <laughs> dan uh, sekarang ni dia dah start guruh. Ha okay, saya harap uh, guruh itu tidak me, apa orang kata menyekat line internet saya. <laughs> ha mendong sikit. Ha oh, puan Fitrah kata mendong sikit. Wow, puan Hasnida kata panas. Kejap mendong, kejap okey. Hmm. Okay, kita harap uh, yang mendong tu tidak mengganggu talian internet kita. Tu je. Okay, cabaran uh, bila kita buat kelas online ni, itulah. Okay. Ini adalah dashboard. Panas terik. Aduh, Puan Fauzi aduk mana no, tu? Panas terik tu. <laughs> Aduh, saya hari ni tiga round basuh kain. tiga round. Baru nak panas, sempatlah mendobi. Ha. Saya tiga round. Tadi habis kelas tadi jiran panggil angkat kain nak hujan nak hujan lari lah tadi angkat kain ha itu yang habis awal sikit tu ah <laughs> ha, sebab kena angkat kain angkat kain jemuran okey berbalik kepada kita punya business insight okey ini kita punya business insight apa-apa saja uh, proses jualan okey dia akan record okey di sini ah uh, yang ni secara general lah okey secara general untuk real time masa sekarang Uh, sampai pukul 2 petang tadi. Uh, kita dapat tengok. Uh, ini saya cerita dekat saya punya kedai. Uh, sales. Ada 236 sales. Okey daripada situ kita dapat 6 order. Sampai pukul 2 tadi ya. Conversion rate. 6.25. Bila dia capai cecah je nombor 6. Bagus. <laughs> Okey bagus. Sebabnya dia convert daripada um, orang uh, visitor tu kepada order. Ha, kita tak boleh dapat 100% conversion rate. Tak dapat. Okay. Ha, 6 tu dah kira bagus dah tu. Bagus lah. Okay. Kemudian visitor saya yang dah view saya punya page hari ini adalah. Bukan-bukan. Uh, orang yang. Uh, datang melawat saya, melawat kedai saya uh, 96 orang dan daripada 96 orang tu mereka dah view 257 page. ah ha, mungkin seorang view 3 page, seorang view 4 page. ah ha, lebih kurang macam tu lah. Ha, sales per order ni tak ada apalah. Jadi kalau tuan puan tengok dekat sini dia drop. Dari segi visitor. Okay, dengan page view, page view dia drop. Drop daripada yang semalam. Maknanya semalam lebih tinggi lah. Hmm. Alhamdulillah. Apa yang menyebabkan dia drop? Okey. Kita tengok. Okey, so saya clear kat sini. Okey, dekat bawah ni um, yang ini sebab saya ada satu produk. Saya suka tunjuk kedai satu lagi tapi kedai ni sebabnya saya balik kampung dalam tiga minggu alamat ada order. Okay, kejap. Proses dulu. Saya balik kampung tiga minggu jadi saya tak nak tutup. Okey, ini tips. Tips saya tuan-tuan. Kalau tuan puan belajar dengan kuzo semalam, kuzo akan bagi tahu. Okey tuan puan. Um, kalau kita balik kampung, kalau kita nak bercuti lama-lama bersama keluarga, nak pergi menunaikan ibadat umrah, kita boleh tutup kedai dekat Shopee. Kita pergi dekat seller assistant, okey dekat sini, uh, dia ada apa? Uh, apa benda dah nama dia? Ha, yang kita tutup kedai bawah negotiation tu. Bawah allow negotiation tu, ah ha, yang tu kan. Kita boleh tutup kedai kita. Tapi satu tips daripada saya tuan-puan. Ha, ni cakap apa ni? Vacation. Yes. Betul. Terima kasih Puan Mas Nizatul membantu saya. Vacation mode. Boleh on kan vacation mode. Nak tutup kedai. Okay. Ah, uh, cuma tuan-puan kena ingat satu benda. Bila kita dah tutup kedai, maknanya exposure rate kita dah kurang. Expose kedai kita dijumpai orang memang confirm Shopee tak bagilah orang jumpa dengan kita dah kedai kita tutup kan okey ha saya stop share dulu stop share cuzzo kata kalau nak menyembang stop share biar orang tengok muka kita <laughs> okey kalau kita uh, on kan vacation mode kita punya exposure rate kita memang akan turun okey jadi sebaik baiknya okey sebaik baiknya kalau lah tuan puan nak buat vacation ke apa kan tuan puan a uh, buka tuan puan nak pergi bercuti ke apa sebaik-baiknya jangan tutup kedai jangan tutup kedai lepas tu macam mana kalau ada orang beli kami pergi vacation ha oh, okey kalau hampa pergi vacation ha <laughs> hampa pergi vacation dekat dalam kedai kita ingat tak kuzul ajar dia ajar harga kena markup. Okay, harga kena markup maknanya harga permulaan tu kita letak produk yang orang kata yang harga mahal. Ha, harga mahal. Jadi bila harga mahal tuan-puan, tuan-puan rasa orang beli tak? Kadang-kadang ada juga rezeki kan orang beli dengan harga mahal. Ada. Contohnya saya. Saya tutup kedai. Tiga minggu saya tutup kedai. Saya bukan tutup kedai. Saya offkan semua diskaun yang saya buat dekat kedai saya. Saya offkan semua voucher. Saya offkan semua uh, bundle deal, add-on deal. Semua tu saya tutup. Ha, saya tutup sampai sekarang tak buka-buka lagi. <laughs> okay. Nak dijadikan rezeki. Walaupun harga mahal, ada orang beli steamer saya dengan harga RM99. Okay, kalau siapa yang ahli Tupperware tu dia boleh beli steamer tu dengan harga RM75 je. Uh, tapi saya jual benda tu dengan harga RM99 dan ada orang beli. Masa saya on vacation. Saya duduk balik kampung hari tu. Jadi saya minta tolong kawan saya lah pinjam dulu barang dia. Uh, minta tolong dia post. Uh, so dia tolong post. Jadi uh, dengan cara tu walaupun orang tak membeli ya tuan-puan. Walaupun orang tak membeli tapi orang tetap akan berjumpa dengan kedai kita. Dia tengok. Dia tengok apa yang kita jual. Walaupun mahal dia tak beli tak apa. As long as dia tengok kedai kita. So dari situ kita dapat maintain kita punya exposure rate. Ha, nampak tak guys tu tuan Puan? Permainan dia. Nah, betul Shopee dah kata uh, tutup kedai kan? Tapi kita tak nak tutup kedai sebab kita tahu kalau kita tutup kedai, kedai kita nak nak dapat, nak naikkan balik exposure rate tu agak sukar. Sebab tu tuan-puan bila saya balik kampung saya saya punggah semua habis telekong saya tu. Telekong hak duk laku sekarang ni kan, duk viral sekarang ni telekong saya tu. Saya uh, saya buat balik semua. Walaupun kau bising, dia kata penuh kereta. <laughs> penuh kereta. Aku tak peduli. Penuh tak penuh, bisnes tu tak jalan. Nak balik lama kan? <laughs> Jadi pandai-pandailah. Tak bawa-bawa kursi sumbat juga, sumbat juga ha, deal. Counter apa ni uh, Deal dengan anak ni Okay Nanti kaki letak macam ni tau Duduk dengan selesa Kalau ayah tanya selesa ke tidak Cakap selesa ah, <laughs> Macam tu <laughs> Kena nah, Nanti ibu Ibu bagi main ni Haris Letak dalam peti Nanti uh, Ibu bagi main game Satu jam ah. Ah, eh, Satu jam tak cukup Ada pula yang menyahut Okay nah ha, kena kau baik lah kan ha, nak bawa balik barang kita ni biar kereta berat tak berat eh kisah ha janji barang aku jalan ha gitu kedai kena buka sentiasa ha, jadi ha, itulah saya beritahu ya kalau ha, ataupun ataupun katakanlah tuan puan memang dah letak harga macam alah saya dah tak harga murah saya memang tak buat dis, uh, di, apa discount semua tu memang saya tak buat sebab saya memang dah letak harga murah HQ so tak macam tu Okey, tak apa tuan-puan. Kalau kata jadi macam tu, tuan-puan upkan harga. Up harga sebab tuan-puan nak balik kampung mesti dah lama kan? Okey, berkenaan dengan up harga ni, eh, sebelum saya pergi dekat Business Insight tadi, saya nak a uh, bagi tahu juga. Tuan-puan kena tahu. Yes, kita boleh menaikkan harga dan menurunkan harga. Tapi ingat tuan-puan, bila kita naikkan harga, Ha kenapa tak buat sold out je? Hmm kalau sold out orang cari pun tak jumpa puan. Ha orang cari pun tak jumpa eh. Maknanya exposure kedai kita tak di expose. Ah ha, tidak di tidak di uh, diberi tidak dijumpai orang lah senang kalau barang dah sold out tu. Ha gitu. Jadi uh, saya nak bagi tahu kod-kodlah kan. Uh, mungkin ada sesetengah situasi ke tuan puan nak tukar harga ke apa, saya nak bagi tahu satu benda. Tukar harga di Shopee boleh. Tapi, ha ada tepi tapi kat belakang tu. Tapi tuan-puan kena ingat bila tukar harga jangan buat diskaun dalam masa seminggu. Contoh, sekarang ni kita jual dengan harga RM39.90 kemudian kita nak up harga sebab kita tak nak bagi orang beli kan kita nak balik kampung kan kita up 79.90 Confirm orang tak beli tapi dia tetap akan apa dia tetap uh, orang tetap jumpa dengan kita walaupun harga kita mahal tapi orang tetap berjumpa dengan kita itu kita panggil sebagai exposure rate exposure expose ha, rate tu tinggilah orang berjumpa dengan kita kan okey uh, apa tadi nak cakap ah Uh, orang tetap akan berjumpa dengan kita. Hmm, dia jadi tak ingat pula dah. Hmm. Saya cakap apa tadi ya Lupa dah. Ah, kenapa tak buat sold out ni? Ah, uh, jadi kita oh kita nak naikkan harga. Jadi kita pun naikkan harga RM79.90. Okey, bila dah naikkan harga tu tuan-puan, jangan buat apa-apa diskaun. Okay, jangan buat apa-apa diskaun. Kalau kita buat diskaun, law, Shopee dia akan detect. Dia confirm akan detect. Mungkin hari ni dia tak detect. Esok lusa tulat dia dah detect. Jangan buat diskaun dalam masa seminggu. Terima kasih. Megal Megal Aziz. Uh, ah, okay, terima kasih. Eh. Ya. Jangan buat diskaun dalam masa seminggu. hari ke-8 kalau nak buat diskaun, baru buat diskaun balik. Ha, tu kalau siapa-siapa nak tukar harga. Tak kisahlah nak tukar tersilap teknikal. lupa nak markah harga. Ha. Jadi itulah benda-benda yang tuan-puan kena hati-hati. Ini -hati. saya cerita sikit. Ya. Apa benda yang tuan-puan kena hati-hati? Yang pertama dari segi harga. Kalau tuan-puan tukar harga, pastikan jangan buat diskaun dalam masa seminggu. Yang kedua, kalau tuan-puan tukar uh, produk. Okey. Sebenarnya tuan-puan Tuan-puan -tuan perasan tak yang uh, Bila kita buka Shopee tu kan Dia ada 1.7k sol 6k sol Kita dah fikir Eh Pia betul-betul orang beli sampai Seribu orang beli dia punya barang ni Kita macam tertanya-tanya Betul ke tak betul Betul ke tak betul kan Okay Ada sesetengah buyer uh, Sorry ada sesetengah seller Dia buat macam ni Contohlah saya ni jual Tupperware Tupperware ni barang dia sama je tuan-puan. Dia rotate color. Ha, dia rotate. Dia rotate color. Okay, katakanlah uh, bulan ni keluar uh, mark tu tahun ni. Eh, tahun ni keluar mark tu warna purple. So saya pun jual lah warna purple. Tahun depan dia keluar warna biru. Ha, saya tukar gambar yang warna purple tu. Saya ubah kepada warna warna biru. Ha gitu. Lepas tu kedudukan dia tu saya saya boleh ubah tau. Okey, saya share screen sekejap. Ki okay, contoh ya. Um uh, my product. Ah uh, okey, benda ni. Ah, tuan-tuan nampak tak ni? Eh, eh warna pink ah ha, dulu saya jual yang warna pink ni ah ha, dulu warna pink ni duduk kat depan sekarang warna pink ni dah habis tak ada dah warna pink so saya tarik dia duduk kat belakang ah ha, cover page warna turquoise Dengan uh, steamer turquoise ha, Kita tulis dulu. Turquoise K, K K O I S E K O Q L T U R ha, Oh tak muat dah ha, steamer campur plate ha, Tak apalah Turquoise Okay Jadi uh, Ni kan kita letak Gambar dia dah siap-siap Warna turquoise So dia tahulah Warna turquoise yang dia akan Dapat Jadi itu cara Trick Orang nak buat. Kalau setakat tukar warna macam tu, boleh tuan-puan. Tak ada masalah. Jangan pula tuan-puan tengok sini kan. Tuan-puan cari. Uh, okay, benda ni dah 8 pieces dah terjual. Okay, uh, tak apa. Okay lah. Aku nak tukar benda lain lah. Nak tukar apa eh? Nak tukar. Uh, letak telekong lah. Tiba-tiba ah, letak telekong kat depan. Beza berbena telekong dengan tupperware. Tak boleh lah. Okay, yang tu confirm Shopee akan detect. Dan gambar yang lama ni tuan-puan, jangan buang. Gambar lama, jangan buang. Biar je duduk, duduk kat situ. Ha, buatlah dia ada jadi variation. Ha, nah, contoh, siapa-siapa um, yang jual pakaian kan? Ha, jual pakaian kan? Tukar gambar. jangan edit hari ni buang semua sekali. Contohlah masuk, contohlah saya... Hmm, kalau pakaian tu dia design lain-lain kan. Okay, kalau design lain-lain, design yang asal tu, biar je duduk kat sini dulu. Kita tukar kedudukan dulu. Position, hak ni duduk depan ke, hak ni duduk belakang kan. Dua, tiga hari lagi, kita buang satu gambar. Lepas tu, kita buang satu. Kita buat sikit-sikit. Jangan sekali harung. Jangan. Kalau sekali harung, memang Shopee akan dapat detect dan itu menjadi satu kesalahan bila kita tukar produk. Ha. Dan janganlah pula tuan pergi tukar pula daripada oven modular ni jadi benda lain. Kalau setakat contoh saya nak tambah kat sini. Tupperware. Oven modular. Uh, 1.1 liter. Satu piece. Okay dah siap update. Hak tu tak apa. Oh dia nak pasal size pula dah. 20. Kali dengan. 18. Kali. Eh ni lah. Hak ni yang 18. Ha, ni ni ha, 5 cm okay, Update Ha gitu Okay Yang ni okay Itu yang kedua uh, Yang pertama tadi Kalau kita tukar harga Yang kedua Yang ni yang ketiga Okay kalau tuan-puan perasan ya eh, uh, Saya semalam saya cari ni Apa yang Yang steamer tangan tu ha, Saya punya iron steamer yang yang saya beli tu saya pergi hantar apa orang kata pergi hantar servis sebab dia jadi berkodak hitam-hitam dalam tank air tu kan so saya pergi hantar servis lah takut rosak ha, barang mahal kena jaga tuan-puan satgi so, karang Depo depa ni duk mengungkit <laughs> jadi kena jaga elok-elok saya hantar yang tu pergi baiki so saya beli yang baru Beli yang baru Sebab anak dah start sekolah kan Oui oh, tak kecilah dia nak guna gosok yang biasa tu. Okay saya beli yang tu. Saya tengok seller tu, seller tu tuan puan dia letak dekat dalam kedai dia. Produk yang sama, gambar yang sama. Ha, produk yang sama, gambar yang sama, tapi harga yang berbeza. Satu harga, uh, satu harga uh, tiga tiga lapan sembilan. Satu harga RM400 lebih. Confirm lah orang akan beli. Ha, tu kan. Nampak tak? Dia punya permainan harga. Abang faham tak? <tuh> dia punya permainan harga dalam kedai yang sama. Bila orang search. Uh, Philip. Uh, Philip Steamer. Ha, jadi naiklah kedai-kedai orang tu. Dan orang yang letak dua produk yang sama dalam satu kedai pun. Dia akan naik juga. Kalau orang tu buat bump. Ataupun satu dia buat bump. Satu lagi dia buat X. Kan? Ha, dia akan naik dua-dua. Okey. Yang dia buat X tu, yang harga murah, RM300 lebih. Yang dia, mungkin yang dia bump tu, yang RM400 lebih. Jadi orang bila tengok, eh, eh yang ni produk yang sama. Tapi harga RM400 lebih, yang ni RM300 lebih. So orang akan beli yang mana? Orang akan ambil yang RM300 lebih. Dan bila saya cek kedai dua-dua ni, kedai yang sama. Ha, kedai yang sama. Tapi tuan-tuan, dari segi penamaan, Nama produk tu dia dia ubahlah sikit. Sepatutnya gambar kita tak boleh guna gambar yang sama. Kalau tuan puan nak guna kaedah tu boleh, tapi dengan syarat yang pertama guna gambar yang berbeza sebab Shopee dia dapat detect nama gambar tu sendiri. Satu. Yang kedua, dari segi kita bagi nama produk tu, ha kena bezalah sikit. Kalau yang tu uh, Philips steamer, uh, Garment apa benda tu yang satu lagi Uh, Philips steamer model apa sekian-sekian. Ha. Yang ketiga, tuan-puan bahagian description tu, uh, description tak ada masalah. Boleh nak buat yang sama pun boleh, tak ada masalah. Uh, harga. Harga pun tak boleh sama. Kena buat harga yang harga yang berbeza. Saya tengok walaupun dia letak harga mahal tu, ada orang beli yang dekat harga mahal tu. Hmm, jadi nilah. Ada setengah orang dia tengok harga tu, okey dia terus beli sebab dia tahu harga tu memang macam tu. Ha, so kalau orang yang jual murah sikit daripada harga tu Orang akan macam ragu-ragu tau Original ke? Warranty dia macam mana? Haa gitu Okay ha, itu uh, benda yang tuan-puan kena beringat Okay beringat kalau nak tukar Okay berbalik kepada business insight kita Mana dah business insight? Haa ni dia Business Insight. Uh, um. Okay. Uh, ada tak? Okay. Pas 30 days. Saya nak tengok. Ha, ni dia. Dekat sini. Dekat sini kita dapat tengok. Okay, ini dashboard baru ya tuan-puan. Ha, kedai ni sebab dia banyak barang. Jadi sedap sikit lah tengok. Kita punya business insight. Dekat sini kita boleh tengok. Okay, produk ni yang paling orang tengok sekali dekat dalam kedai saya. Kenapa saya tahu bukan paling tengok, paling orang beli dekat dalam kedai saya. Ha, jadi uh, total sales untuk produk ni banyak ni. Total sales untuk produk ni banyak ni. Total sales untuk ini, ini. Ha, jadi dekat sini kita dapat tengok by uh, buy sale. Okay, buy sale. Yang sebelah dia buy unit yang terjual. Okey botol air ni ada 10 unit yang dah terjual. Dalam masa sebulan. Yang ni ada 6. Yang ni ada 1. Yang ni ada 1. Product page view. Okey. Product page view untuk produk ni. Paling ramai sekali orang tengok. Apa handle. 549 orang yang tengok handle. Lepas tu yang tengok botol air ni 549 orang. Lepas tu blossom ni lima ini view ya tuan-tuan orang view dia belum beli. Ha ni baru view. Okey. By conversion ah ha, ini dia convert lah. Ah ha, ni 33%, ha ni 33% juga ah ha, banyaknya yang ni orang tengok. Okey. Seterusnya ah ha, itu bahagian ha, dashboard Okay, dekat bahagian produk, itu secara general lah. Dekat bahagian produk, okay. Sekat sini kita dapat tengok. Kita dapat tengok uh, overview. Okay, kita tak payah tengok today. Kita tengok, ha, tengok 30 hari. Sekejap sikit banyak. Okay. Orang datang visit kita punya produk ada 1,089 orang dan 1089 ni page view 2064 mungkin seorang dalam dua page dia akan dia akan tengok okey kemudian yang add to cart produk saya add to cart ya tuan-tuan ha, belum bayar lagi baru letak dalam add to cart adalah 180 produk yang dah dimasukkan dekat dalam uh, add to cart tapi yang bayar 21 unit saja yang yang bayar. Bunyi apa tu? Ha, sekejap ya eh, Tuan Puan. Saya tak tahu bunyi apa. Sekejap. Ada orang set alam pula pukul tiga. Okay. Ha, berbalik kepada sini. 21 unit yang orang bayar. Okey, 21 unit ni dia convert kepada sales 786 ringgit. Okey. Ah, ha. jadi kat sini kita dapat tengok ah ha, ni. Produk visitor yang paling ramai sekali macam tadilah kita tengok tadi kan? Ah uh, tap ah uh, bottle handle. Ha, lepas tu botol air, lepas tu set serving. Ha, lepas tu tu, lepas tu ni. Ah ha, ni banyaklah. Jadi itu produk visitor kalau produk page view yang mana pula? Ah ha, yang ni pula dia lain. Kalau buy sales, kita dapat tengok yang paling banyak sekali orang beli apa dia? Ah ha, benda ni yang paling laku. Walaupun kalau kita tengok dekat sini produk visitor ni ah ha, barang lain. Ah ha, tapi orang beli barang lain. Okay. buy unit place order ni ah uh, apa? Ah uh, uh, yang yang orang buy uh, apa? Yang orang bayarlah. Okay, saya suka tengok yang ni. Buy unit add to cart. Ini adalah produk yang banyak duduk dalam cart orang. Tapi dia tak beli. Ha. Yang paling banyak sekali yang ni. 64. Ha, yang ni 54. Ah, ha, yang ni 5. Yang ni 4. Yang ni 4. Ha, okay. Jadi tuan puan kena tahu baca. Kalau tuan puan tengok kan daripada sini. Apa yang tuan puan rasa benda yang tuan puan kena buat? Hmm. Ini dekat bagaimana mana ni? Unit add to card, kan? Kalau tahu pun tanya saya lah kan? Fish, ramai gila orang buat add to produk ni. So macam mana ya? Maknanya produk ni antara produk yang hot lah yang orang cari lah kan? Jadi untuk untuk convert dia kepada sales ni apa yang tuan Pan kena buat tuan Pan rasa? Ha. Macam mana kita nak convert orang-orang ni kepada kepada sale?

broadcast broadcast tu jangan buat kepada semua follower tuan puan buat kepada mereka yang add to cart sahaja. Ah ha, kalau kata tuan puan lepas ni broadcast tu tak semua orang dapat lagi ya. Dia uh, step by step dia tunggu tuan puan dapat sales ada konsisten dapat sales follower setakat mana dah. So nanti broadcast tu dia dia uh, Shopee akan hantar notification bagi tahu ah uh, tuan puan punya broadcast dah boleh guna dah. Ha jadi bila tuan-puan punya broadcast dah boleh guna, bila tuan-puan nampak macam ni, 180 unit orang yang buat ni, tuan-puan boleh buat broadcast. Dengan harapan one day, manalah tahu dia dapat kita dapat convert orang tu kepada kepada buyer kita. Haa, gitu. Okay. Hmm. okay. Dari segi performance. Okay, produk performance eh. Ha, kita boleh kita dapat tengok. Ha, kita dapat tengok. Ha, back to school set ada seorang ini hari ni kan ha, hari ni yang sekarang ni saya tengok sampai pukul 3 tadi sampai pukul 3 tadi back to school serving eh saya ni kena buat balik diskaun ni kalau saya buat diskaun ni mesti ramai orang beli ni je ha saya stopkan diskaun lah sebab hari tu kan balik kampung kan tak dan lagi nak on kan balik okey seterusnya bahagian sales okey kita ambil 30 hari. Okey, kat sini dia bagi tahu dalam kategori home and living ada kita ada berapa sales dalam home appliance kita ada berapa sale. Okey. Selalunya orang beli produk dalam range 16 hingga 39 ringgit. Kalau lebih daripada tu tak ramai. Dalam 18.75% saja. Mostly orang beli dalam range ini. Jadi tuan, tuan kalau kita dah tahu dah pembeli kita dalam kategori apa? mereka bukanlah daripada kategori orang yang have have. <laughs> okey, bukan orang yang have have. Uh, dia bukan masalah orang have have. Masalah dia okey. Oh, patutlah selalu dapat message dari seller dia tahu rupanya kita cut barang dia dalam troli. <laughs> Nampak tak? Ah ha, kantoi. Dia selalu add tu cut ni, Puan Mas Nizatul. <laughs> yes, seller tahu. Okey ha. Jadi bila saya dah tahu Dia dapatlah Dia bukan tahu apa Dia bukan tahu Seorang-seorang tau puan Okey Kejap ya saya tunjuk Dekat tuan puan eh ya. Bahagian tu sekejap Okey ha, Turun bawah sikit Turun bawah sikit Marketing center ha, Broadcast Broadcast Mana broadcast Ha ni chat broadcast Ya saya ha, Makan lah Ha. Huh. Mana nak tengok customer yang add to cart tu? ha. <laughs> ah, ramai yang macam tu rupanya. Saya kan seorang-seorang je. Add dalam cart 50. <laughs> 50 item. Okey Uh, Tuan-puan nak tahu macam mana uh, seller ni dia tahu siapa berapa orang yang uh, add to cart tadi. Okey dekat sini. Uh, kita pergi dekat bahagian chat to cart. Eh chat to cart pula dah chat broadcast. Astaghfirullahalazim. Okey, dekat dalam chat broadcast ni, tuan-puan, ini chat broadcast ya. Okey, dalam ni, aa, abandon card. Dia kata remind. Kita nak remind 48 shopper ni ke untuk untuk beli barang dekat dalam aa, card tu. Ah, gitu. Jadi kalau kita tekan saja create dekat sini, kan kita tekan create dekat sini kita pun masukkanlah message alah selalu dia akan bagi tahu dia akan buatkan untuk kita okey got it okey contoh ya hi uh, kami kami perhati yang ada barang dari kedai kami di troli tuan puan ha jika nak boleh terus check out item kami semuanya ready stock ha gitu okey ha tengok tu ha item apalah item yang yang ada dalam kad dia nanti dia akan display okey kalau kita nak buat voucher contohlah Uh, khas untuk orang ni. So kita pun buatlah voucher. Okay. Wow. Okay, kejap. Create new voucher. Eh, kejap-kejap. Saya nak tengok kejap. Saya macam dapat ni ha. Go e-commerce onboarding campaign. Saya dapat 20% coin cashback lah. Tapi tak ada orang Oh, 24 hari bulan. Ha. Ah. Okay. Okay. Nanti saya cerita tu apa dia. Okay, shop voucher. Contohnya saya nak buat untuk add uh, apa tadi? Chat broadcast kan? Okay, broadcast. Okay, amazing, amazing zero, amazing satu. Okay, sebab macam tu. Okay, uh, voucher claim period. Okay, sampai 30 hari bulan. Okay, dia tanya. Kita nak buat discount type jenis apa? Fixed amount ataupun percentage? Okey, saya nak buat fixed amount. Saya nak bagi RM50. Minimum basket price, berapa ringgit dia akan beli? Baru dapat RM50, RM20 sahaja saya buat. Tuan Puan tak rasa sesuatu ke bila saya buat RM20 tu? Kuantiti 100 orang. Tuan Puan rasa sesuatu tak? Cik. Rasa sesuatu macam ada perlengkapan je. Ada seribu lebih customer card baru tahu. Wah, dahsyat mega, mega Aziz, mega, mega Aziz ni. Jual apa tuan? Wow, dahsyat ni. Dia ada seribu orang yang add to ni. Hmm, saya nak tahu juga ni. <laughs> Jual apa tu. Okay. Jadi dekat sini, ha, tuan-puan, trik dia. Trik nak suruh orang tu bayar, beli, kita bagi diskaun. Biarlah kita bagi diskaun 50 pun, itu pun dia dah, dah seronok dah. Kalau kalau saya lah kan. Minimum basket price, RM20. Alah, RM20 je tuan-puan. Dia takkan rasa terbeban. Mereka nak bagi RM5, dia kena beli sampai RM150. Yang mana yang lagi terbeban? Kami jual ikan patin frozen Masya Allah. Eh boleh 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 delivery ke? Saya nak lah. Ya Allah saya kan. Dah lama dah lama tak makan ikan patin. Hari tu pergi Kuantan tak makan ikan patin. Geram sungguh aku dengan Kuzo ni. Dia tak mau bawa ni. <laughs> ha. Oi, boleh eh? Kalau boleh nanti bagi kedai saya nak beli. Ha, nanti bagi kedai ya Dah siap dia punya pes semua ke? Ke belum? Ke ikan saja. Tu sedapnya. Hari tu saya punya lah cakap nak makan ikan patin tak ada kau jual kat sini dulu ada seorang bekas staf kami dia jual ikan patin tu sekarang dia dah tak jual dah jadi tak tahu nak beli kat mana <laughs> okey jadi kita buat minimum ha jadi ini orang panggil attraction lah ni Tuan-puan ha attraction tadi tengok live lazis oh nama lazis ya ha saya nak panggil lazis macam takut salah ha Oh, okey, okey. Nanti saya tengok. Ha, sekarang tak boleh tengok. Okey. Ha, jadi maknanya tuan-puan dah tahu eh. Macam mana nak tengok orang yang dah add to apa semua. Ah, ha, nak broadcast ke apa lepas ni ha, boleh buat. Ha, jangan broadcast dekat saya. Aku block terus. <laughs> Sebab tu saya beritahu dekat tuan-puan. Okey. Contohlah follower saya ramai kalau saya uh, kalau saya hantar voucher ke apa-apa dekat follower saya dan follower saya tu pula kebanyakannya usahawan-usahawan yang saya mengajar. Confirm dia orang marah tuan-tuan. Kan? Sebab kita sama-sama berniaga Jadi kalau tuan-tuan nak broadcast, broadcast kepada orang yang memang dah add to card produk kita. Ya, yeah. what? Kenapa? Nak, nak apa? Uh, nak rehat dah ke? Ah, nak take five ke tu? <laughs> take five. Ah, okay. Jadi. Um, jadi apa benda dah tadi nak cakap? Ah, Asyik lupa saya ni. Gitulah. Okay. Jadi kita set. Oh dia dah bagi dia punya link dah. Sabar. Sabar. Saya nak mengajar ni. Sabar. Haa. <laughs> ah. Jadi to be shared, okay dah. Ha, ah, confirm eh. Tekan confirm. Ah, back to list page. Okay. Ah, okay tuan puan. Ah. aku ni nak cerita pasal broadcast pun habis dulu. <laughs> okay. Lepas tu kita buat voucher tadi kan. Kita masukkan voucher tu dekat sini. Ha, ah, ni voucher yang kita buat tadi. Kita tekan confirm. Okay nanti dekat customer kita nanti Ya macam mana dia akan display, ha, dia akan display macam ni. Ha tengok kat sini. Ah ha, ini kita bagi voucher. Ah ha, ini barang dia yang ada dekat dalam barang yang ada dalam kad dia. Ah ha, satu lagi, satu lagi saya kena ke atas sikit. Ah ha, ni message yang kita hantar dekat dia tadi. Hi, kami perhatikan ada barang yang dari kedai kami di troli Jika berminat boleh terus check out item kami semuanya ready store. Okey. Nampak? Masian itulah dia akan keluar nanti. Okey. Katakanlah kalau Tuan orang bersetuju eh, bersetuju, kemudian tekanlah send ni. Ah eh. ha, tekan send. Nanti Shopee akan buat broadcast dekat semua. Ada rezeki orang beli. Okey. Katakanlah. Okey, katakanlah. Katakanlah, katakanlah. Okey. Uh, saya uh, saya nak cancel dulu yang ni Saya tak nak buat lagi. Ha, kalau saya buat ni tengok dekat kedai saya Semua harga mahal Confirm lah orang tak beli kan Okay ha, Sekejap saya nak tengok Business insight untuk bagian broadcast ni Saya tak tahu ada lagi ke tak okay. Sebab saya dah lama tak buat broadcast Saya memang Lama lah tak buat broadcast okay. Saya nak test bulan September kot Ada tak? Okay Bulan September hari tu Okey, bulan September kenapa saya tak ada broadcast? Okey. Ah uh, baru buka kedai hari ni ke? Uh, kalau baru buka kedai yang ha? seller-seller baru dia tak ada lagi. Okey, dia tak ada lagi. Nanti bila dah sampai ah uh, dah dah dapat sales, dah ada follower kan? Ah uh, nanti dia akan masuk, dia akan hantar dekat bagi tahu kat bahagian notification nanti. Okey? Okey. Ni saya nak tunjukkan data bila saya buat broadcast. Okay. Ini untuk saya tau. Ha, di, dia tak sama. Tuan-puan kena try and error benda. Yang klik dekat link voucher tu 25 orang. Dan yang block saya. Okey, kejap ya. Ha, internet tak stabil. Okey, dengar suara saya dengan jelas? Ha, sebab tadi dia bagi tahu internet connection tak bagus. Ha. Mic coach jauh. Okey, dekatkan balik. <coughs> saya punya mic je ke makin slow suara? Huhu. Macam ni. Saya takut nanti kan duk bunyi nafas saya. Kalau <Gelang> dekat-dekat kan Kau rasa -so dia, dia marah dia kata oh, Jauh sikit mic tu <Gelang> Okay kalau macam ni okay Macam ni ha, Okay eh Duk dengar saya bernafas ke apa ke Buruk bunyi sekejap dalam Okay masa tu nak suara Suara dah jelas dah saya so, jelas dah. Okay. Ah tak cuma dah. line masa Masnurul tu dia macam ada apa uh, macam stuck sikit. Ah, ah. okey. Tadi memang dia ada keluar notification lah dia kata internet Ke. tak stabil. Sekarang ni okey dah. Ah sekarang okey. Ah sekarang okey dah eh. Baru clear. Tadi ingat phone problem. <laughs> Maafkan saya Puan Siti Fatimah. Ha. Ah. Jumpa kena bagi tahulah kat saya kan. Ah kita ingat benda lain. Ah kan. Okay, bagi tahu saya eh. Terima kasih. Okey. Uh, recipient yang tengok klik <coughs> kepada saya punya voucher 25 orang dan yang blok ada siap ada orang blok lagi. Uh, dan tuan puan daripada broadcast tersebut order kosong, sales kosong dan saya tak dapat nak convert 591 orang yang baca saya punya message tu kepada kepada customer. Saya tak boleh nak nak convert dia. Uh, jadi uh, daripada hasil ini saya rasa tak happy sebabnya Dah ada tiga orang yang Block saya. Bila dia block saya Dia dah tak boleh Nak tengok produk apa uh, Yang uh, dia boleh tengok produk uh, Dia tak boleh nak tengok produk dekat dalam Kedai saya dan kalau dia Dah ada dekat dalam kad dia tak Boleh nak check out ha, Dan siapa yang boleh Apa siapa yang boleh uh, Benarkan balik dia sendirilah Ah ha, dia sendiri. Dan kalau saya masukkan produk baru ke, saya buat live ke, dia dah tak dapat notification untuk tentang saya. Ah ha, gitu. Okey. Ah ha, jadi ini inilah a uh, kenapa reason sebab apa dia block? Sebab dia tak nak dapatkan notification daripada kita. Okey. Puan Mas Nizatul. Semalam. Semalam. Belajar saya ni macam-macam gaya dah ni. Semalam. Kita belajar, tuan puan belajar dengan kozol. Uh, kita nak jadi preferred seller. Kita nak jadi preferred seller. Jadi syarat nak jadi salah satu syarat nak jadi preferred seller adalah respond rate. Respond rate kena lebih daripada 85%. Ah, ha, 85%. Jadi tuan puan, kalaulah orang duduk broadcast dekat kita. Confirm kita tak reply sebab kita ni seller Kan? Kita bukan nak beli kita, Bukan kita seller Kita tak nak beli produk dia ha, Jadi um, Apa yang terjadi Customer dia akan Block, contoh eh Contoh, Okay saya pergi dekat saya punya chat Ok, uh, ni uh, Ni nampak tak saya tulis block Block, block, ni kenapa saya block dia duk bagi voucher lah ni. Dia duk bagi voucher. Okay. Kedai ni saya tak jaga sangat sebab saya tak kisah dia prefer ke tak prefer. Sebab saya ada satu kedai. Kedai ni saya jaga. Sebabnya saya nak nak maintain status prefer seller dan saya pula tak perasan tuan-puan. Tak perasan apa? Tak perasan yang saya punya uh, chat rate tu 83%. Net order, unique buyer lepas. Banyaklah tiga lebih, tiga lebih. Tapi saya punya chat rate 83. 82 ke 83. Lebih kurang macam tu lah. Dan semalam, semalam hari terakhir saya dapat, saya memegang title preferred seller. Hari ni dah drop dah. Ha kedai ni. Jadi bila saya, bila dia reply, bila dia chat dengan saya, okay. Dia reply, saya reply. Dia reply, saya reply. So chat respond rate dia akan kira bagus bila kita berada di bawah dan kita uh, dan kita uh, apa nama dia dan kita kita yang end the conversation. Itu bagus. Ha. Ah. Okey contoh sebab saya membeli dekat kedai orang ni so saya kena unblock balik. <laughs> Okey. Jadi kita kena kita kena End the conversation Barulah response rate kita tu Akan Jadi tinggi ha, Jadi kalau Kata Macam ha, tu yang macam ni ha, Dia kata thank you Kita kata thank you ha, Jadi Block je lah Cara nak jaga response rate Jadi seller-seller ni Masing-masing nak jaga Kedai masing-masing ha, Contohlah dia ni Saya tak add Tukar pun produk dia Tapi Dia Dia hantar dekat saya Jadi dia hantar dekat Semua follower Ha. Oh ni ha saya tak perasan dia reply. Alamak. Ha sudah. Okey tak apa nanti saya settlekan. Bagi tahu dulu. Okey puan Mas Nizatul sebab itulah lah seller ni dia akan block Seller-seller lain Yang hantar mesej dekat dia Dia tak nak terima apa-apa mesej dah Sebab benda tu dapat mencacatkan Respond rate kedai dia Ha, ni respond rate ni Okay Seterusnya Seterusnya Ha, masuk lagi order satu Saya proses order Tak boleh dia kena proses order Siapa yang sebelum ni Haa apa yang, yang dah biasa ni dia tahu bila dapat order memang kena terus proses order. Kenapa? Kadang-kadang tuan-puan dia berjumpa dengan kedai kita dulu dan dia decide untuk beli kat kedai kita. Bila dia dah buat order, kedai-kedai lain pun naik. Kedai-kedai lain naik, harga lagi murah dengan kita dan dia change mind. Manusia kan cepat berubah. <laughs> okay. Hati manusia cepat berubah. Jadi kalau kita tak proses order, Shopee akan terus Terima cancel order tu dan dan apa dan um, order tu cancel lah. Kalau kita dah proses order, contoh saya ni dah proses order ni tuan puan. Kalau dia cancel order, kuasa untuk terima cancel order tu terletak di tangan saya. Ha, kuasa cancel order terletak di tangan saya. Ha, jadi saya yang akan terima dia punya cancel order tu. Ah, ha, gitu. Okey. Boleh tuan puan. Setakat ni ada soalan lagi? Okey. Tadi eh, ajak tadi kan? Okey. Uh, tadi dekat bahagian produk. Okey, sekarang kita pergi dekat bahagian sales. Okey, sales. Hmm, okey. Ah uh, so far sales kat sini tak berapa best. Ah uh, kat sini tengok sales dah sikit. Ah uh, sebabnya banyak. Kejap. Okey. Okey, kita tengok 30 hari. Okey. Jadi dekat dalam sales, bahagian sales ni tuan-puan. Tengok sekejap bahagian composition. Okey, boleh juga kat sini. Okey, kat sini dia bagi tahu dekat kita. Okey, dia bagi tahu dekat kita kategori yang paling uh, orang beli, uh, orang tengok dekat kategori, kategori ni lah Muslim Fashion. Memang saya jual telekom Muslim Fashion satu ni je lah kategorinya kan. Dan range produk yang orang beli 75 dan tak ramai orang yang beli produk yang lebih harga je daripada RM55. Okey. Dan dekat sini kita dapat tengok. Kita dapat tengok new buyer ada 15 orang. Existing buyer maknanya yang ni yang datang repeat order lah ni. Ada seorang. Okey daripada oh yesterday. Yesterday punya data. Okey kita nak buat one month punya data ya ha one month punya data okey turun bawah okey new buyer ni unique buyer saya saya ada 339 orang existing buyer makni orang yang datang repeat order dekat kedai saya sebanyak enam orang ah ha, jadi so kita tahulah oh ramai uh, ramai orang baru yang membeli kat kedai saya ni nilah Uh, Terlekong, saya jual telekong kan Melainkan kalau nak bagi hadiah dekat orang Barulah dia repeat order Ah, ha, gitu Okay Jadi, ah ini Tempat yang paling menjawab soalan Punyalah panjang kan Saya ke corner sana, corner sini Okay, ini tempat yang paling menjawab soalan Tuan tadi Okay, dia tanya dalam banyak-banyak marketing, dia buat teka-teki. Dalam banyak-banyak marketing tools dekat Shopee, marketing tools apakah yang paling efektif? Okey, jadi sekarang ni tuan-puan, semua orang, semua orang, kita semua ni kena buat benda ni. Kena buat diskaun, kena buat bandar deal, kena buat add-on deal, kena buat voucher, buat chat, ah, kalau nak buat, okay. yang ini optional eh. Yang tuan-puan kena buat, buat ini, buat ini, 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 ini. Yang dua ni optional. Okay, dua ni adalah optional. Okay, kenapa kita kena buat benda ni tuan-puan? Supaya kita tahu. Kita tahu apa? Kita tahu sales kita tu banyak daripada mana. Orang suka apa? First impression orang tentang apa? Okay, bila saya pergi dekat bahagian discount, kita tengok sebulan. Ah, apa tengok hari ni je. Okey. Sebulan. Daripada discount promotion, orang yang membeli ini first impression dia melalui discount promotion. Tuan-puan tengok sales yang saya dapat uh, bukan sales, unit yang saya dapat daripada uh, apa nama ni? daripada discount promotion. 400 469 unit terjual dalam masa uh, satu bulan. Yang mana ini ordernya 350 order. Ini kita panggil sebagai uh, net order. Okey ini adalah kita punya net order. Okey itu berkenaan dengan discount promotion. Sekarang kita pergi uh, daripada de bundle deal. Tuan-puan, discount promotion ni adalah uh, first impression orang bila dia jumpa dengan kedai kita. Contoh lah. Okay. Saya type telekong, eh, eh, eh. travel. Okay. Bila saya type telekong travel, ini telekong-telekong travel yang keluar. Bila orang tengok, 69, 29, 66, 85, 40 ni. Okey. Wow. RM29.90. Wow. RM23. Okey. Kita tengok dulu yang ini. <laughs> Hei, sama lah muka siapa ni. Okey. Jadi dekat sini tuan-puan. Okey, dekat sini. Uh, wow. si ada lowest price guarantee lagi. Saya tak tahu macam mana dia berjadi macam ni. <laughs> Saya tak tahu. Okay. Dia mana pandai, pandai buat. Okay. Jadi first impression orang adalah dekat mana tuan puan? Dekat sini. Dekat discount. Contoh dia add to cart. Dia ambil lah apa, merun ni. Merun ni. Alah kedai sendiri. Mana boleh beli kat kedai sendiri kan? Lupa-lupa. Okay. Saya tutup dulu hak ni. Okay. Saya pergi dekat kedai satu lagi ah, saya pergi kat kedai ni. Okay. Saya pergi dekat sini. Eh, kenapa pula di sini? Shopee.com.my Okay, contoh Kita type kat sini. Telekong. Eh, eh, eh. Telekong. Travel. Murah. Ah, okay. Keluar tak? Alah, tak keluar. Okay, kita buat telekong. Ah, ada ada keluar keluar. Okay, ni eh. Telekong travel murah. Okay. Contoh, saya pun pilih lah. Oh, okay, nak ambil yang merun lah. Okay, merun. Uh, bila saya tambah dalam troli, oh aloh lah, tak kena ni pula dah. Okay, bila saya tambah dekat dalam troli, okay, tambah troli. Uh, variasi, okay tambah dalam troli okey uh, mana troli Allah banyaknya dalam troli <laughs> eh saya punya ni dah tamat ke <laughs> saya ada buat ni tau saya ada buat add on deal mungkin dah tamat kot saya punya add on deal tak renew lagi okey uh, bila kita buat add on deal masa ni dia akan keluarlah dia akan kata a uh, dia pilih uh, tambah lagi untuk dapat diskaun ke apa benda kan. Ha, dia tulis. Jadi nanti kita bolehlah add on kota, add on tasbih. Ha, jadi kat sini ni no. oh saya tak perasan lah saya punya add on dia dah habis tuan-puan. Dia tak ada nak tunjuk. Tak apalah nanti saya tunjuk esok ke. Ha. Okay so saya balik semula dekat sini. Ha, ni apa benda ni. Balik semula di sini. Um, seller. Okay, kita pergi dekat Business Insight. Senang, cara baca dia senang je tuan puan. Ha, dia tak macam uh, Facebook yang complicated. <laughs> Okey, seterusnya bandar deal. Ha, hari tu saya, oh bandar deal saya tak buat, saya tak buat bandar deal. Saya buat add on deal je. Okey, uh, yang ni saya nak cerita tentang follow price. Okey, ada orang tu. Dia macam dia kata saya tak naklah buat follow price, follow price. <laughs> follow price pun boleh lah. Okey, saya tak nak buat follow price. Tanya kenapa tak nak buat tuan? Hmm dah banyak bagi diskaun. Tak apalah, tak buat pun. Okey. Kita ni tuan puan, sebenarnya tujuan kita buat follow price ni sebab kita nak convert, nak convert follower tu jadi kita punya unique buyer. Jadi kita punya customer. Jadi cara dia kita bagilah discount. Tuan-puan tahu kan bila kita buat follow price dia bagi discount. Okey. Tuan-puan tengok dekat sini. Saya ada uh, 30 hari yang lalu saya ada 136 new follower. Okey. Dan daripada 136, 37-nya dah jadi pembeli saya. Dah jadi customer saya. Tuan-puan unique buyer nak berapa orang? 35 orang tuan-puan. Lepas tak ni? Lepas lah. Lepas untuk apa? Nak jadi status preferred seller? Ha, lepas lah. Dia nak 35. Kita buat 37. Kita dapat 37. Jadi kat sini tuan puan tengok. Uh, Oktober saya dapat convert. Saya kepada 44 orang. Dan ada RM2,263.31 sales. Daripada full of price saja. Ha, kat situ kita tahu. Oh, menjadi rupanya follow price ni. Hmm. Okay, nak buat follow price pun, kita kena ada teknik juga tuan-puan. Bukan kita boleh main sesuka hati je letak. Nak bagi RM10, orang tu kena buat belian RM200. Pengsan. Orang nak buat keluar RM200 tu berkira-kira tuan-puan. Tengoklah tu besar ni ah gitu Okay jadi uh, Cara yang terbaik Untuk tuan-puan buat follow price Bagi RM50 je Lepas tu Tak payah bagi banyak-banyak Suruh so, dia beli RM30 So RM30 tu dia tak ada Rasa besar dia nak buat Keluar duit Ha, ah, macam tu Okay jadi ah, Ada soalan ke? ada ya. Eh? Ha, jadi dekat sini tuan-puan buatlah follow price. Ha dia bukan tak ada pedah, ada pedahnya. Okay Ha. Um. Okay. yang seterusnya voucher. Ha voucher ni sebab voucher ni dia duduk dekat dalam kategori follow uh, apa follow price juga. Jadi kita uh, a tak tengok eh. Kita tak boleh nak detect lah. Ha uh, ni, ni voucher code. Selalu kalau voucher code SPF ni ini adalah uh, daripada follow price. Ah uh, SPF Shopee follow price. Ha uh, ni adalah uh, voucher untuk follow price. Okey. Uh, Syokin say tak buat add-on deal Okay jom kita tengok add-on deal Ada tak orang yang be Beli guna add-on deal ni Ada walaupun tak ramai Tapi ada Jadi sekurang-kurangnya uh, Item yang so 8 kan Add-on ni 4 Jadi sekurang-kurangnya tuan-puan Ada juga orang yang berminat dengan Bahagian add-on ni Jadi buatlah Bukannya kena Kena bayar pun kan ha benda yang free yang boleh convert kepada sale kita buat ha walaupun tak banyak tak apa janji ada ha gitu okay, jadi dekat sinilah a ha, kalau daripada sinilah ya kalau daripada sini ha, daripada yang saya punya saya punya data insight ni tuan Nur Haisham ha tuan rasa yang mana yang paling efektif sekali ha gitu Ha, tuan rasa yang mana yang paling efektif? Okey ke ni? Ha, oh, okey ke tidak ni? Ha. Diskaun promosi tak? Ha, ya, yeah, betul. Diskaun promosi sebab first impression orang tu pada Diskaun tu dulu. Dia berjumpa dengan kita melalui diskaun dulu. Dan X juga membantu. Uh, ha, X sangat membantu. Oh saya tak ajak, Saya dah ajar kan X tadi kan? Lupa pula. Dah ajar ke belum? Dah rasanya kan? Sebab saya pagi tadi saya kelas dengan Mara Jeli. Bertukar. Ha. Semalam dengan pagi tadi saya dengan Mara Jeli. Okey. ah, puan Sarimah nak pergi mana tu? Okey. Ha ah, okey dah ni. Ah, perlu take five ke? Nampak dah mana nak fokus. Alhamdulillah. <laughs> okey, nampak dah eh Tuan Nur Haisham. Okey. Jadi ah, uh, perlu take five ke? Toilet break, coffee break, 5 minit ya. Tak lama. <laughs> Boleh juga. Okey. So kita take five kejap pergi toilet kan. Oh, sekarang kau apa lah. tak apa, saya buat countdown nanti. Ah, countdown dalam ah, 6 minit boleh lah. Okay. Okay, kita take 5 dulu. Okay. Duduk dalam video.

Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali tuan-puan. Okey, adakah tuan-puan bersama dengan saya? Ha, kalau bersama dengan saya boleh type sesuatu in ke apa ke. Terima kasih Puan Masnizatul. Puan uh, Fitrah Nurul Fitrah. Hmm. Nak aiskrim, tak apa In, terima kasih Tuan Nur Hasyam, Puan Nur Hasnida. Okey. Jadi kita akan sambung pengajian kita. Okey. Kita sambung balik pengajian kita. Ah ni kita tutup dulu. Okey. Hmm. Tadi saya nak tunjukkan dekat tuan-puan. Ah ni dia. Masa kita buat voucher tadi, saya terperasan sesuatu tuan-puan. Okey. Tuan Puan nampak tak ni? Ha. Ini ni dia adalah satu program yang dinamakan sebagai Go E-Commerce Onboarding Campaign. Okay? Uh, selected seller dia dapatlah benda ni. Saya pun tak ingatlah saya ada apply ke apa. Saya tak ingat tapi for sure lah. Uh, saya rasa saya ada apply. Kalau tak, takkan dapat macam tu je kan. Yang ini uh, diberi oleh pihak Shopee. Shopee yang buat saya punya voucher ni. Dan voucher ni dia akan uh, Dia boleh digunakan Pada 24 hari bulan 11 Sehingga 23 hari bulan 12 Tuan puan Usage limit 440 Banyak ni tuan puan Banyak Jadi saya Selaku seller Saya kena ambil peluang ni Saya kena ambil peluang ni untuk buat promosi kau-kau sebab dapat tu advantage 20%. Ah, bestnya kalau kelekong saya pun dapat juga. <laughs> Okey. Jadi kalau uh, selalunya lah kan selalunya kalau program dengan Mara, Mara dia ada juga bajet tapi saya tak tahu lah untuk kelas kali ni. Yes, yang untuk kelas kali ni mungkin Puan Azina boleh check dengan HQ macam mana kan. Ha, selalunya usahawan marah dia memang akan dapat sama ada dia dapat uh, kredit untuk ads ataupun dia dapat macam ni uh, voucher ataupun dapat coin macam saya dapat coin 20% 20% coin cashback hmm. okey um jap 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 pergi sini Hmm. Okay. okay kita balik semula ke bahagian Marketing center Okay kita balik semula ke bahagian Marketing center Okay uh, Kozo dah cerita ke macam mana cara nak top up Top up coin Okay dah ke belum Alamak, tak respon. Dah ke belum? <laughs> okay. Tak apalah. Dah ke belum? Tak apalah. Saya, tak ada orang cakap. Saya, saya cerita je lah. Okay. Cara nak nak top up eh. Okay. Seller coin ni dia ada berapa jenis eh. Ha, tak apa. Kita kira sama-sama. Saya rasa macam tiga. Yang pertama sekali. Yang 10% coin cashback tu. Yang itu adalah daripada Shopee sendiri. Itu adalah program daripada Shopee. Yang kedua. Okey, yang kedua belum lagi. Okey. Terima kasih Pak Azrina. Yang kedua, yang uh, siapa nama dia? Customer bagi review dekat kita. Yang dia dapat 3 coin, 5 coin. Yang tu pun Shopee yang bagi. Yang ketiga adalah coin yang diberi oleh seller. Yang mana coin tersebut, seller ni kena top up terlebih dahulu. Ha, ah, jadi cara nak top up, tuan-puan, Pergi ke bahagian marketing center ni. Kalau dekat telefon pun ada. Pergi dekat marketing center. Dia tulis seller coin. Ha dia tulis seller coin ni kat sini ni seller coin ni tuan puan. Ha jadi kita tekan dekat bahagian seller coin dan tuan puan boleh top up lah. Okey top up. Tekan top up. Dua ribu coin untuk dua puluh ringgit. Ha, 3,000 coin untuk RM30. Ha, bayar. Okay. So, kalau tuan-puan nak, nak beli, boleh tekan buy now dan bayar macam biasa lah. Macam kita duk shopping-shopping dekat Shopee. Ha, gitu. Jadi, itulah cara untuk top up seller coin. Bila masa kita guna seller coin ni, tuan-puan? Ha, kita boleh guna masa kita nak buat voucher. Kan, voucher kan dia ada tiga jenis. Yang pertama, discount. Yang kedua, Uh, sorry bukan discount fixed amount yang kedua percentage dan yang ketiga seller coin so kalau tuan puan nak bagi seller coin boleh berikan seller uh, belilah seller coin ni dulu lepas tu bagi dekat customer kita yang beli dengan kita coin tersebut tak payah banyak-banyak bagilah 10 coin 20 coin 100 coin kan ha gitu okey itu berkenaan dengan coin. Okay, so saya scroll bawah sikit lagi. Okay, dekat sini uh, Shopee Ads. Saya dah ajar ke Shopee Ads tuan-puan? Sebab saya keliru. <laughs> kelas ni saya saya ajar tak? Belum lagi kan? Hari ni saya ada, saya saya yang saya ajar kelas pagi tadi. Sini, Shopee Ads ni. Belum lagi. Okay, belum lagi. Ads belum eh. <laughs> Itulah saya keliru. Pagi, pagi tadi saya ajar kelas lain. <laughs> okay tak apa Sebelum kita masuk X Saya rasa nak masuk X esok lah Okay Hari ni saya nak perhabis hati ni dulu ha, Sebab X cerita dia panjang Okay ini kita panggil sebagai top picks Okay top picks ni apa tuan-puan Top picks ni bila saya tekan dekat bahagian top picks Okay Kita boleh Apa kita boleh uh, bagi tahu dekat orang Apa yang paling laris di kedai kita. Okay, yang ni saya suka tunjuk dekat kedai ni sebab kedai ni dia banyak barang. Marketing center. Topics. Okay. Okay, dekat sini ya. Jadi dekat sini kita boleh cara nak buat topics. Saya tunjuk cara nak buat dulu ya. Okay. Collection name. tuan, -tuan letaklah nama collection apa pun. Contohnya kita nak buat hmm, December. Okey dan kita masukkan produk yang paling laris dekat dalam kedai kita. Nak tahu macam mana laris tak laris ni tengok dekat bahagian sales. Okey. Ni 14. 14 ni ala, sikit ni. Okey, yang ni 46. Okey, kemudian okey yang ini dah 54 terjual. Okey, 3. Yang ni dah 40 terjual. Yang ni lima tiga. Yang ini lima tiga. Yang ini tiga puluh tujuh. Okey yang ni empat puluh lapan. Okey ada lagi? ada dah? Yang banyak-banyak. Okey yang ni sembilan puluh lima. Okey, dah. Saya oh, maksimum 8. Okey, saya dah pilih 8 item dah. Okey, jadi nanti dekat telefon kita dia akan keluar macam ni lah bila customer pelanggan datang dekat kedai kita dia akan keluar macam ni top pick. So orang tengok, oh benda ni yang paling laku sekali dekat kedai dia. Ha gitu. So bila dah siap ni tuan puan tekan confirm. Active now. Ha so nanti dia akan keluarlah produk ni. Ha. Nampak macam mana dia berjalan kita boleh buat maksimum 10 collection. Macam saya ni, saya dah buat 8. Ha, 8 collection dekat sini. Dekat sini saya dah buat 8 collection. Okay, so maksimum kita boleh buat 10 collection. Kita boleh tukar-tukar. Okay, nak tutup lah yang tu, nak guna yang ni. Okay, ha, anytime. Ah ha, mudah. Jadi benda ni ni kita yang kena letak sendiri. Okey bukan Shopee buat, kita yang buat. Kita yang kena select produk mana yang kita nak letak sebagai top picks. Okey. Dah, siap top picks. Kita kembali ke bahagian marketing center. Okey. Ada soalan? Ya, baru kedai nampak cantik. Esok kita akan mencantikkan lagi kedai kita Puan Fitrah. Ah, okay. Esok kita akan pergi dekat bagian ads, uh, shop decoration. Uh, lepas tu saya akan bagi tips-tips yang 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 dapat membantu tuan puan dalam menyusun atur tuan puan punya uh, marketing tools. Uh, kemudian apa lagi saya nak pergi esok? Business insight kita dah jalan. Ha, kita recap baliklah apa yang kita belajar uh, mungkin kita boleh pergi juga dekat bahagian seller mission. Ha, dekat bahagian seller mission eh. Ha, best best. Hihi. Okay, sekarang ni kita nak pergi kepada my shop shocking sales. So puan, Satu lagi eh. Kalau tak takut-takut lah. Takut-takut saya terlupa. Ha, benda tengah ingat kena buat terus sebenarnya. Tapi saya saya tolong bagi tahu kat tuan-puan. Ingatkan saya cara nak join event. Nanti eh kalau saya dah habis kelas ni, Kata masa nurul kita tak belajar lagi cara nak join event. Ha ingatkan takut saya lupa. Ha maklumlah. <laughs> Aduh, hai. Okay. ini adalah my shop shocking sale. Saya panggil dia jualan terkejut. Ha <laughs> jualan terkejut. <laughs> gitu. Okey. Uh, tak semua orang ada lagi shop, uh, my shop shocking sales ni macam biasalah dia dalam Proses ala tuan-puan Macam tuan-puan belajar TikTok Bukan semua benda boleh Bukan semua benda dia terus ada Siapa yang boleh buat live Orang yang dah ada berapa follower Baru boleh buat live Kan tak ada follower nak live macam mana Siapa nak tengok <laughs> Jadi uh, Dalam dalam Shopee My Shop Shopping Sales ni Kita kena ada uh, follower Kita kena ada sales dekat Shopee Ha, kalau tak ada sales lagi, baru buka kedai hari ni, tak ada lagi lah my shop Shocking sales ni ya. Okay. Jadi, semua orang tahu. My shop Shocking sales ni, dia kena apa ni, barang yang murah. Kan? Ah ha, barang kena lah murah. Tapi saya tengok kan, ha, sebab saya pernah lah itu saya nak beli satu benda. So, saya survey-survey. Saya tengok dia ada buat Shocking sales pukul 4. So, saya tunggulah pukul 4. Saya tengok pukul 4 Harga dia sama je dengan Harga yang tak pukul 4 tu <laughs> Yang tak shocking sales tu uh, Jadi buat penat je saya tunggu Okay tak boleh macam tu Sepatutnya kena lagi murah Okay hmm. Jadi macam mana nak join Shocking sales tuan puan tekan bahagian Create Okay tekan bahagian create Kemudian dekat sini dia suruh Kita pilih slot ataupun time ataupun masa. Pukul berapa kita nak start kita punya shocking sales tu. Okay, so saya tekan dekat time slot ni. Okay, untuk hari ni ada dua slot je lagi yang available. Okay. Kalau esok banyak lagi, lusa banyak lagi kan. Okay, so katakanlah saya nak buat hari Khamis. Okay, selalu saya buat tengah hari. Tapi kali ni saya nak buat waktu malam pula. Pukul 8 sampai pukul 22. Okey, confirm. Kemudian produk kriteria. Ha, kita okay, tengok sini. Promo stock. Produk kena ada lebih daripada daripada 3 pieces. Okey. Lower than lowest price in last 7 days. Kena harga yang paling rendah dalam tempoh 7 hari. Ha, tapi saya tak tahulah macam mana orang tu boleh lepas Sebab Shopee dia akan check dulu tau tuan-puan Sebelum shopping sales ni lepas Okay likes Okay tak kisahlah ada orang like ke Tak ada orang like ke dekat dekat apa dekat kita punya produk tu Okay order dalam tempoh 30 hari Sekurang-kurangnya produk tersebut dalam tempoh 30 hari adalah order dia Kurang-kurang sikit-sikit satu Busuk-busuk satu Ah ha, kalau no limit ni serasa tak ada order pun dia boleh juga. Okay. Repetition control. Okay. Produk uh, dia tak boleh. Maksud dia. Hari ni kita buat uh, produk A. Uh, untuk shocking sale. Esok kita buat produk A lagi. Ah ha, Tak boleh. Okay. Dia tidak boleh buat dalam masa satu hari. Uh, buatlah hari yang ketiga ke hari yang keempat ke. Okay, discount limit 10% hingga 90%. Tak boleh 1%, 2%, tak boleh. Okay, uh, product rating. Okay, dia tak kisah ada product rating ataupun tidak. Pre-order. Okay, barang untuk shocking sales tak boleh pre-order. Maknanya item tu nanti kena ready stock. Ah, uh, Day to ship kena kurang ataupun sama dengan 3 hari. Tak boleh kurang daripada tak boleh lebih daripada tiga hari. Maksudnya kita akan post pada hari kelima ataupun hari ketujuh. Ha, tak boleh. Okay, jadi kat sini kita boleh pilih produk apa yang kita nak buat shocking sales. Okay, so say saya masukkan produk. contohnya saya nak, oh yang ni tak layak sebab dia satu je ada. Yang ini, yang ini, ini. Okay. Saya pun tekan confirm. Okay. Bila saya dah tekan confirm, ha ah, saya kena tukar harga dia. Okey, berapa persen saya nak buat dekat sini? Contohnya saya nak buat 10%. Okey, yang ini pun 10%. Okey. Oh tak boleh sebab saya ada satu dengan ni. Okey, okey, okey. Sorry, sorry, sorry. Saya delete dulu. Okey, produk ni ada 8. Okey, 8. So saya nak bagi diskaun 10%. Okay, sebab minimum 10% kan? Okay. Jadi saya pun tekan on. Ha, ah, dia pun dah jadi. Okay. Uh, jap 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 Dia tanya saya. Tutup dulu, tutup dulu. Okay, sekarang ni stok. Stok dekat Shopee ada 8 benda ni. Jadi kempen untuk khas untuk kempen tersebut kita nak letak berapa stok? Okay, contoh saya letak 3. Okay. Stok sekarang ada 8. Kempen stok ada 3. Bila saya enablekan dia, automatic stop asal dia akan bertukar kepada 5. Ha, Shopee dia dah tolak siap dah. Siap. Shopee dia dah tolak siap-siap dah stop untuk ni. Untuk shocking sales. Sebab dia tak nak nanti bila shocking sales berlaku, orang beli. Orang beli, orang beli kita pula tak ada stok. Ha, dia tak nak macam tu. Okay, jadi yang ini kita dah siap-siap siap, dia dah siap-siap Shopee dah siap-siap tolak so saya pun tekan confirm. ah back to the list page. Okay so kat sini kita pun tengok lah. ni ha ada shocking sales ni satu ni nanti. Ha bila dia start? 18 hari bulan. Dua hari lagi. Okay dua hari lagi. Itu yang kedai saya lah. okay kalau tuan-puan nak buat tuan-puan boleh buat. Okey. Jadi itu bahagian my shop shocking sales. Yang seterusnya. Okey, yang seterusnya adalah uh, bahagian shipping fee promotion. Okey, shipping fee promotion ni tuan puan kita nak bagi diskaun. Kita nak bagi diskaun dekat customer kita diskaun dari segi postage. Tadi yang kita dok belajar add on deal, bundle deal semua tu kan. Yang tu kita bagi diskaun produk. Ini shipping pula kita nak bagi. Jadi macam mana cara kita nak buat kita nak bagi promotion uh, shipping. Contohlah contoh tuan-puan jual ada tak orang jual peti ais ke uh, apa peti ais ke mesin basuh ke produk yang besar-besar, perabot ke ada tak dalam ni? tak ada ya, Ha, tak ada tak apa. Ha, ini ni lah contoh eh. Ya. Contohnya saya jual perabot, almari. Masa bil mati mak kena ada orang beli satu baru mak tahu macam mana fungsi dia. Macam mana ha. dia Ah, ha, sudah dengar jawap apa pula dah ni. Okey, kejap. <laughs> Okey. Um, contohlah contoh saya jual almari tadi kan. Okey, saya jual almari kalau postage nak bayar or customer nak bayar kos postage, so dia kena bayar RM140 untuk untuk post almari tersebut. Aa, jadi saya ni nak bagi diskaun. Okay, kalau dia berjadi beli almari tu, sepatutnya kos postage RM130, saya bagi diskaun, kos postage jadi RM80 sahaja. Jadi macam mana cara nak buat tu? Okey, cara dia begini tuan-puan. Ini ada satu butang. Okey, butang ni nama dia crate. Okey, saya tekan dekat bahagian create ni. Okey. Jadi shipping fee promotion, contohnya saya nak bagi tahu ah uh, Disember. Ah uh, Disember punya promo lah. Bila? Ah uh, bila nak start promotion tu? Okey, contohnya saya buat 1 Disember sampai lah 31 Disember. Okey. 1 Disember. Lepas tu sini 31 Disember. Okay, saya tekan. Shipping channel, standard delivery. Okay, kat sini kita bagi tahu. Katakanlah almari saya tu satu almari dalam lima ratus setengah. Lima lima kosong. Jadi kita bagi subsidi sebanyak dua puluh ringgit. Ha, kita bagi subsidi sebanyak dua puluh ringgit. Lepas tu, saya add dia lagi. Kalau orang tu beli sampai seribu lima puluh ringgit. Saya bagi subsidi sebanyak RM45. Subsidi dari segi apa tuan puan? Dari segi kos postage. Ha dari segi kos postage kita bagi RM45. Oh dia kata more than 20. Hmm, tak apalah. Okay, dah siap. Dia pun tekan confirm. Ah ha, dia kata you dah confirm ni. Okay, confirm. Ha gitu. So nanti bila ada customer dia beli barang dekat kedai saya dengan harga RM550, dia dikenakan charge postage sebanyak RM38. Tapi kat sini kan ada subsidi tuan puan. Ha, jadi RM38 tu tolak dengan RM20, jadi customer cuma bayar RM18 sahaja untuk kos postage almari yang saya jual. Ha, itulah fungsinya bagaimana cara kita nak bagi uh, bagi less ataupun kurang diskaun untuk bahagian postage ni di bahagian shipping fee promotion. Okey? Dapat tuan-puan berkenaan dengan shipping fee promotion faham. Okey, very good puan Fitrah. Inilah calon-calon best student kita. <laughs> Okey. ke okay, dah ngantuk ke tu petang-petang ni? Ha cuaca pula mendung, sedap ni kau tidur ni. Okey faham. Okey, puan Masnizatul, inilah contoh best student yang kedua. Okey, lagi? Ada siapa-siapa nak jawab lagi? Nak tulis lagi? Ha okey. Uh, saja melawak ya puan Masnizatul. Petang-petang ni ada pempat dah ni. Apa orang kata katil memanggil-manggil seolah-olah. <laughs> okay. Um, okay. Marketing center tadi. Okay. Chat broadcast. Okay, tadi saya dah tunjukkan bagian chat broadcast tadi. Macam mana cara kita nak buat broadcast. Okay. Sebaik-baiknya tuan-puan janganlah buat broadcast kepada follower tahu follower ramai tapi tak payahlah buat dekat tu dekat orang yang abandoned card shopper ha ya dah add to cart dah kita punya produk ah ha, bagi dekat dia okey bagi dekat dia yang pending review ni kita nak suruh dia bagi review ha saya nak tengok dekat saya punya kedai yang ini. Mana dah tadi. chat broadcast. Oh, macam saya ada 580 shopper. Okey, saya tekan create. Tuan puan tak boleh apa? Tak boleh nak hantar kepada waktu malam eh. Ah ha, Shopee dia tak benarkan. Dia tak benarkan tuan puan mengganggu pelanggan di waktu malam. Ah ha, tak boleh. Ah ha, dia akan suruh kita schedule Ha ni yang saya buat hari tu. Okey. Ini saya buat kat kedai Sada Tu, 29 penerima, 8 orang yang menghantar mesej dan satu orang yang claim saya punya voucher. Okey. Ah uh, saya buat telekom 100. Wow. Telekom 100. Kena beli RM100 lah ni baru dapat voucher RM10. Mhm. Mm Okey. Okay, tuan puan setakat ni ada apa-apa pertanyaan yang tuan puan nak tanya? Ha ada pertanyaan ke? Kalau kalau tak ada pertanyaan, ha biar saya yang tanya. <laughs> Padrul, kedai saya kena bagi amaran pasal pre-order violation. Memang saya ada buat tapi tak pasti kenapa boleh kena. Macam mana tu? Okey, yang pasal pre-order violation ni dia gini. Dekat dalam kedai kita tak boleh ada lebih daripada 10%. Kita tak boleh buat barang pre-order 10% lebih daripada jumlah produk yang ada dekat dalam kedai kita. Ha, ah, penat saya susun ayat. <laughs> Contoh eh, dekat dalam kedai saya ada 10 barang. 10% berapa tuan-puan daripada 10 tu? Satu kan? Ha, ah, jadi dekat dalam kedai saya hanya boleh ada satu sahaja barang uh, pre-order. Kalau saya buat dua, ah jadi itulah dia jadi pre-order violation. Tak boleh. Ha gitu. Jadi Puan Fitra tengok dekat dalam kedai uh, Puan Fitra ada berapa barang. Okey, lepas tu ah uh, kira 10% daripada tu berapa yang boleh buat pre-order. Okey. Okey, ada soalan lain? Ada soalan lain? Okey. Coach Seller center memang tak boleh buka dengan handphone ke? Boleh tapi kena pergi dekat Google web browser. Ha, dia kalau apps memang tak boleh. Kalau dekat application Shopee tu tak boleh. Kena pergi dekat Google type seller.shopee.com.my ha, barulah boleh. Tuan-puan tahu tak kenapa? Uh, kenapa Shopee suruh kita uh, apa nama dia? Kenapa Shopee suruh buka seller center guna PC? Sebab kita nak print. Nak print apa? Nak print webin? Okey. Saya bagi, bagi apa ya? Contoh lah. Okey, masa saya kelas malam, ada seorang usahawan tu dia tanya saya. Apa bahan-bahan yang diperlukan untuk buat uh, ni lah penghantaran? Okey. Salah satunya adalah Uh, kita perlu ada flyers, kita perlu ada bubble wrap, kita perlu ada sellotape, kita perlu ada printer. Okay. Dan ada yang bertanya, Master Nurul guna printer apa? Printer biasa ke printer laser? Saya cakap saya guna printer biasa sahaja. Dan saya baru beli printer yang tak biasa tu. Printer apa nama ni? Apa dah nama dia? Ya, ini yang, yang Baby keluar kecil tu. Ha, saya baru je beli printer ni. Ha ni. Dan bila saya beli dan saya gunakannya, cik, beli dan gunakan, saya mendapati ya Allah macam buat karangan SPM pula. Bagus printer kecil ni. <laughs> Uh, sekejap. Nanti saya jawab soalan Puan Fitrah. Okey. Bagusnya guna thermal printer. Okey, bagusnya guna thermal printer yang pertama sekali dia tak ada ink. Kita cuma beli kertas dia saja. Dan kalau kita guna laptop uh, laptop printer ni, kita kena beli ink. Ink dia dah mahal sekarang. RM49 he black saja. <laughs> Okey, RM49 black saja. Pastu kita kena beli kertas lagi. Ah, ha. jadi boleh saya guna hak ni ni kan? Kalau guna printer yang biasa ni dia lambat sikitlah, geng geng kan. Kalau ni kan. Cuk, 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 cuk. Sekejap je tuan puan dia print. Wah, seronok saya tengok, kagum sekejap. <r expanding> okay, jadi kalau tuan puan nak beli thermal printer belilah. Harga 200 lebih ada, 100 lebih ada. Ha, tengoklah pandai-pandailah tuan puan. Hmm. Saya ni beli sekali dengan bluetooth tapi tak kerti pula macam mana nak guna bluetooth dia ni. Okay, soalan daripada Puan Fitrah. Lagi satu, saya kena lagi satu amaran pasal shipping fee validation. Kenapa tolak kad saya punya income RM4.60? Kena tolak kad saya punya income RM4.60. Bila saya check kad shipping, rupanya saya tak pilih preferred shipping. Tapi JNT button on. Sebab saya tak pilih preferred ke jadi macam tu? Oh, dekat income tolak RM4.60. Posin, okay. Saya tak rasa pasal um, yang puan kata puan tak onkan button uh, preferred shipping tu. Saya tak rasa yang tu. Saya rasa, memang <laughs> okay, memang rasa. Perlahan saya rasa durian saya rasa strawberry. Okay, saya rasa macam ni. Uh, barang yang puan setkan tu. Uh, contohlah contoh uh, puan uh, puan set dekat dalam Shopee 3 kilo. Tapi bila puan post barang campur bubble wrap, campur kotak apa semua tu bila uh, Shopee timbang dia kata 4 kilo. Ha ah, jadi Shopee dia akan charge kita seller untuk different tu. Nah, boleh puan Hmm, pula Sebab salah kita lah Kita yang salah letak kos postage tu kan Hmm Jadi um, Kena hati-hati Okay, kena hati-hati Dia satu lagi kan Dia atas Atas JNT juga tau Ada JNT dia, dia strict ada JNT dia okey je hmm. Okay ada soalan lain Sebe Sebelum kita berhenti Dan kita sambung pada esok hari Esok kita akan pergi Kita akan start dengan Ads Shopee Ads Kemudian kita akan pergi bahagian shop decoration. Uh, kemudian kita akan pergi kepada uh, apa nama dia? Seller mission. Seller mission uh, bahagian coaching. Uh, ni ha seller mission. Seller mission dah kot dengan Kozol. Bukan seller mission. Alah apa benda satu lagi tak ingat dah. Uh, sekejap saya tengok sekejap. Bukan seller mission eh? Hmm, apa eh? Seller mission, ada satu lagi Ya Allah, dia boleh tak ingat dah. Sini pun tak nampak Account help Kan, eh bukan juga Business insight Bukan juga oh, Ah yeah, ya, business insight, dekat dalam business insight Ada lagi yang saya tak go through Bahagian live stream and feed Dengan selling coach, esok kita akan pergi juga Dekat bahagian selling coach ni Hmm. Sebab selalu sangat orang tanya saya, Masa Nurul, produk apa yang paling laris sekali dekat Shopee? Jadi saya kata semua produk laris dekat Shopee. Ha, gitu. Jadi, sekarang ni Shopee dia dah buat satu pembaruan. Dia dia bagi tahu dekat kita top 30 barang yang paling laris di Shopee mengikut kategori. Okey, mengikut kategori. Ha, jadi, benda itulah yang... Haa, nah, sudah Mas Jadi, benda-benda macam tu lah yang nanti saya akan uh, Saya akan ceritakan dekat Tuan Puan Okay, produk apa yang paling laris Haa, dalam kategori uh, muslim fashion, produk apa Dalam kategori laundry, produk apa Dalam kategori food and beverage, produk apa yang paling Yang paling laris Itu kita akan pergi esok lah Okay, uh, shop decoration tu macam Puan Fitrah kata tadi kita nak kena mencantikkan kedai kita. Kita kena susun aturkan kedai kita biar dia, biar uh, bila customer datang tengok tu, dia senang nak cari. Nak cari by kategori ke, nak cari by harga ke, by ranking ke. Okey itu pentingnya dekat bahagian shop decoration. Uh, kemudian kita akan pergi dekat bahagian ads. Ads tu uh, tuan puan akan tahu nanti adakah uh, ads ni membantu kepada sales kita dan X jenis apa yang banyak ataupun yang uh, yang bukan banyak yang yang sangat-sangat memberi memberi sales kepada kita. Ah ha, gitu. Okey. Okey. Jadi boleh ke kita nak ambil gambar dulu petang ni tuan-puan? Ha, boleh on kan kamera? Okey. Ha, dan satu lagi saya akan bagi tips dekat tuan-puan. Ha, esok saya akan bagi tips dan saya akan go through sikit um, cara untuk proses order. Pagi esok saya akan gunakan phone dulu untuk cara proses order. Guna phone saya tak cerita lagi kan. Saya baru tunjuk dengan cara apa komputer sahaja. Ha, nanti kita pergi kepada phone. Okey, okey puan Marun Niza, puan Noria, puan Siti Aisyah, tuan Nur Haisham, puan Rosakina, puan Aida, okey puan Azlina, Puan Azlina ha, ah, SN Fitrah Aha, Staff nurse ke? <laughs> SN okay, Puan Fauzia dah on Puan Farah Nabila okay, Puan Hasnida dah on Puan Masni Masniza tu dah on Puan Azlina Puan Farah Nabila Tuan Megal Aziz ah Puan Siti Aisyah Puan Siti Fatimah, Puan Nur Silawani, Puan Linda, Puan Syaika, Puan Latifah, Puan Huda. Okey, jom kita on kamera. Okey. Dah ready semua? Ah, okey. Satu, dua, tiga. Ah, nanti saya tak kat grup. Nak tengok jadi ke tidak? Ya. Yeah. Uh, nama apa dah tadi uh, Eh, grup kita nama apa ya Oh ni Shopee X Mara ni kan Shopee Mara PKD SGG Betul tak tu grup kita Betul, Betul. Betul. Ah. ah, Okay, saya hantar kat sini Okay, jadi kita punya gambar Okay, tuan-puan Kita berakhir dulu dekat sini Kita sambung esok pada jam 9 pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tambah produk dekat dalam kedai Shopee masing-masing. Bye. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.